Jadi tu. Saya lewat tu. Hina aja mas. Buat dua ya. Woi. Gotcha. That's 3 and 4. Dari mapin nih bukan. Hehehe. Okey tak nak. Hasil aku jatuh ada. Leo como. Down and out. Ikut jangan. Sorry Pak. Aku kontak. Panjang gue tu nak buat. Ini sebenar. Woi. Wih, Ribu mana? Langkah kaki mah gaduh lewat terawat. Pak Man kok sekali sobok saja wah itu pun mokong cuma aja. Ya, pokok. Menggaduh aja aku. Nah, Enemy down. tuan. Bawa nak tanda apa balik kali ya. Wayo. Oh. Kau balik kontak. Now we're cooking. Phoenix serius mana? Dari boy. Serius banget aja. Pakai sana lah. Oh, coba pakai rawasel lah. Ah. Tekan mana dulu tuh. Yes, mati lah. 10 kills Di remaining. waraga tuh. Taken down. Jako. Sudah. Ayo mau bet baju belakangan. Mulu kami wah orang wah. Katam orang awak. Kabur. Dia. Alah. Digaduh aja. Ajak freestyle lah. Mana aja ambil dia. Kali sampah dulu kan. 5 kills remaining. Ya, betul lah. Tapi Nick, tekangan. Weh lah makan dia jatuh mah. Kau dah lebih 10 hal awak tu sih sistem mah. Tidak, kau respect wah. Woi jangan jongkok ah. Out of here. Kasihan lah.
kiri kanan nih. Sama, bisa bang ngamen. Leh wae. One kill remaining. Gambil gue leh. Aduh, orang keluar. Boleh, Pak. Tidak keluar di histori, Pak. Bebek, perapat lah. Ah, tunggu lah. Awak LM ah. Awak jo jadi rendah, Pak. Apanya? Singapura kan? Dia Dah lah. Singapura lah. Hong Kong boleh ya? Nah, kok tiba di Mumbai ya? Bagi sebab kau muncul tarikh, Pak. Kalau batu kari tetap muncul lah. Iya, iya. Nah, di Surabaya. Match found. Tunggu lah. Apalagi ya kan, Cik. Nah, mesti kali di body shop lah. Ah, balas dua. Wih, Setan anarki. Yes, I'm pumped. Main aja. Bebas lan. Duelis. Bebas kok. Duelis, Bos. Dan gas janus. Bos duelis. Jet bos tuh bawa basah tadi. Canggih dong. takut gua dengar nih. Itu nak main di planet sekolah. mah. Camel lah. Becek dia, becek. Ah, mau bos duelis tuh. Nih. Rena tuh, Janus. Rena stek. Rule ya. Ikut pakai orang sekolah. Enggak sih. Sage dong guys. Awak gol barunya mana bisa main dari itu lagi. Pakai bang, yang ni pakai bang. Yang penting lah dia teh pak. Oh, bayi je dia tipis ya. Bau sawah juga. Halo kira. Itu kayu ru. Yoru guys ah. Ada flashnya lah. Gojek. Hati-hati mata ya guys ya, hati-hati mata. Yo, asal di suaraan saya nak aman kami mah. Flash. Adik, Flash. 3, 2, 1 pop gitu kan. Enggak. Bunch of Zucco. Flashback bang, flashback. Thanks. Defender bang, yo bang. Gua support lah. Ini jangkrik masuk ah. Coba letak po di awang-awang. Can I get a drop? Coba. I need this. Sederhana nah. Brown Razi itu. Aduh, Bib. Shadows traveling. Hit low. Spike planted. Flash aja. Enemy spotted. Last player standing. Cover going out. Hit na awak kan ya. Kalau mau Dahanan parah warna bocor sensi. Awak nak. Semua je datang. Cek. Lai, aman. Nice.
Cuy, kau B-nya dia. B. Lain lah gila-gilanya. Tuh 26. Hey, Spike planted. satchel out. Last player standing. Yes, one. Balaritari kan ya. Di sarati aku ya kalau I never thought I'd have beef with myself, you know? lah selesai. Kata-kata serius ini ya guys ya. Selesai. Ada lah kill 20 aja di bawah 4 dah. Oh iya dong. Wajib. 0-2 0 lah. Usah Let's go. flash ah. Selesai. Lepas. Oh ayo ya. Kita ambil lah. Enemy spotted. Pantik KB dia weh, panjang pantik memek. Masih baki ya. Cek lagi. Grenade. Reloaded. Kocak. Nampak one way langsung anjing. Gun here. Hei, belakang hei, market. Don't mess with me. Satchel out. Iko Jadi A sekarang. dua dia. Spike down A. Bomb ready out. Satchel out. Lo. Out of charges. Balik box. Oh mana? One enemy remaining. Spike down A. 30 seconds left. 6 belum baca. There. Hei boy. Last player standing. 70. Balik. Ten seconds left. Tita awak ni cik bang Tita. Hah? Tadi awak ni cik. Lain naik cek. Alhamdulillah. Woi. 21 kilo ah. Maharon lah. Iya. Iya tu. Selalu balik outlaw orang. Kawasan. I am everywhere. Get out of my way. Bisa TP roh. Shadows traveling. Si Mata-mata trap gua. si Gecko sa TP Spike pula. planted. Last player standing. aja tu. Annoying. Ult's ready. Satchel out. Ada select close ni. Munitions expended. Palingoy bae. So, do we mix it up? Double down? Entras gantang ni. Let's start this party. Grenade. Jet dari mid. Dari slot mana? Jet's Mati. grounded. Saya ada bang. Ada. Tarik ni. Here comes them. Hey!
Habis pelurunya. Go get him. There. Okay, men, 2 orang. Aduh. One enemy remaining. Wait for me. Dia dah. Reloading. Shadows traveling. Device. Tak boleh mantak ah. Time to jump. Tak era. Lo lihat dok di B. My portal broke. Dia hancur ni apa terak dia pintu dekat dalam. Satu 20 apa? 74. Spike planted. One enemy remaining. Okay lah. Close. Side. Kanan. Tarik. Wingman's on defuse. Close mati. Oh, ayun. Thrash is ready. Hati mungkin lah. My little guy did it. Masuklah saya tu. One of my cameras is broke. Basal satu tadi. Tak respect dia lah. Oh, cyber lah. Itulah, awak jago kan lagi lah ya. Salang pandal yo lulus teh. Stuck 5 ah. Request lah. I need a drop. Enggak ah. Up and away. Someone's there. Bomb buddy out. Balik. Satchel out. Dapat. One enemy remaining. Satchel out. Baik dulu. Tak respect ni dia. Kayu. Kayu bang. Can I get a drop? Sure. Thanks. Woi, Kayu. Main takan. Nah, bekok bayan. Shorty. B ya? Grenade. Spike down B. Masih ada 2 lagi. Ada di mid. Oh enggak, di belakang kau ya. Jalan biar. Dia. itu kameranya ya. Bomb buddy out. Tripwire destroyed. Masalah jang musuh alami. One enemy remaining. Spike down B. Satchel out. Long. Alami. Pandai penyerangan lah. Tak lah. Masuk anda winman. Kabik-kabik lan kiri yang. Tuang muncul. Itu saya kamera aku. Mata ada. Sampai 1 no kawan wak Teman 2 Elis wak. Thank you. Belum mid. Just walk mid Plus 80 lah. Hebat. Give me a corpse. 3 di mid. Where is everyone? I know exactly where you are.
Down. Oke. Oke. Spike planted. Stopped her. Pintu mid itu tidak? Aduh bang. Low. Last player standing. There. Kucing. They're usually distracted once I reveal them. Make sure. Can I get a drop? Jadi mid to be. Waduh, polo nutu ya. Ngehe. Tawa ako dah. Challenge sih bang. Oke, pick mid bang. Oh kadang celek smoke ya, Dit. Challenge ah. B. Banyak. Shadows traveling. Masuk ah? Nah. Grenade! Kayak dulu aja. Kalau Dit. One enemy remaining. One enemy remaining. Spike planted. Satchel out. 138. Oh. 138. Oke aja. Simpel. No. Salah deh. So you will hold me. Let's reset. Deep breaths and all that. Can I get a drop? Thanks. Kau jangan ada vomit. Enggak, pakailah apa bang? OP bang. Pak ini ulti ya. Beko lah. Wah. Kau jangan nembak mid kau jangan sana. Wah, dia trap itu dah. Let's make some chaos. Dizzy's up top. Ada jet lewat. Grenade! Ajar ya, anjing. Ini bisa mid. Right there. One enemy remaining. Spike down B. Satchel out. Berhenti. Jelasin mid. Jadi belakang. Ada trap. Ini pancing klasik ya guys ya. Di pancing Last round in the half. Nothing will be said. Ada pentom na mantap pa. Ano stop dyan? Hah? Oh ini pentom kan ini. Kau bentuk ah. Bunyi-bunyi. Yala. I need this. Apa? Ini tayo. Ang ito limang kumasok lay. Cutting through. Get out of my way! Decoy. Segmen tabrak tu orang tadi. Grenade! Yes. Okay. Spike planted. Last player standing. Oh yeah! Monster on the loose! Outplay ya guys ya. Wah, anjing rami le. Tengah menit mantap lah le. 3-5. Switching sides. I'll pick some apart. You clean up whatever's left. Ada frenzy. Hey, I need a drop. Hey. Thanks. yo. Mau. Rancaknya dapat 5. Baru lah.
Gak ada sih. Boleh. KA jadi ya KA. Pakai Film best ya. Satchel out. Ada selang lain. Grenade! Wah, baju belakang. Selang lain. Selang lain. 26 Last player standing. Spike down A. Tapi bos berwa. Sampai kau jauh. Such a better one step. Sorry, rapik dah Wak. Kau nak defender nak attacker maju je kan Jo nak. Tunggulah di base kayak gitu. Bawah besar squad. Bla bla bla. Wah. Semua sekolah. Belakang lah. Dah kan Isaka Kaido lah ya. Kau pura-pura AFK lah semua. Walau FK pakai Stinger tu dah. Pernah maju kau nak. Ya flash. Grenade! Heal. Buruk anak Kia tu. Oke, bagi. Dia mati yang pantok. Dia mati. Last player standing. Spike down. Tiba jatuh 1 balik. Mati lah. Klasik bos. Dengan klasik bos. Juga bos. I need a drop. Outplay jawab flash Dia Wak. mati. Ke belakang. Ambil mana Wak lah itu anjir lah. Sorry. Skin Phantom enggak? Battle pass. Oh, ada pas. Oh, lama pidan dan jauh nama. Oi. Pandang. Tak terus. I need this. Tak bisa dia bang. Thank you. Ano. Ada satu ah. Bla kau nak ambil ah. Bawah tu. Tu ah. Dibunuh ada kawan. Gun here. Time to jump. Satchel out. Enemy spotted. Flash kunit. Spike down B. One enemy remaining. B, orang B. I got the spot. Kosong ah. Oi, pindah sana TP. TP. Kemari. Kayaknya orang B. Map je ah. Dia kalah pula. Korang nak Wak man. Kat Bali sih. Tak. Wak balik tapi lah bunuh 2. PT. Terbelah ni bisa dilewatan tak tu? Enggak. Harusnya enggak bawa lah. Tanah. Here. Pernah dilewatinya Jonas. Last player standing. 99 lah Nis. Bisa dilewati ke? Kancian. Dia bisa tu. Dari sini pick. Bunuh saya. Toxic lah. Show weakness. Tahu mana?
Pak ngepick main lah malih tuh. Save. Agama Nah. menjalankan peran Main mewakili fake mobile game legends. bang. Seperti yang abang mau. Menggila Abang seperti Ted. mau yang mana? Come on, little homies. Let's get it. Dizzy's up top. Satchel out. Someone's there. Woi, di mana tagak tuh? Grenade. Damn. Tenang dah kecil. Oh yeah! Monster on the loose! Get out of here. Kita lewat, tolong. Mama. Wingman's planting. Reloading. Lama dulu ya. There. Flash is ready. One enemy remaining. Nice. Jadi yang kayu Ada kayu. Vibe check. We feeling good? Can I get a drop? Hope so. Hope so. Yang kayu. My thanks. Yang kayu tuh. Thanks. Baik kali. Dan awak tinggal patch 9. Gua ada ngomong ngaruh Anit. Gua Alah, toxic ya. Get out of my way. Seru Yan, bang. Bomb buddy out. Jet tunggu dia. Mati dah. Grenade. Jet, jet, jet. One enemy remaining. Okay. Who's got the snacks? Kok sunyi ronde kok. Tadi kalayan. Eswak. Tak eswak dah. Menembak angkat tuntutan naik. Sangkutnya dalam semua bang. Untuk lepasnya ke granat ke kaki ya kan. Buat tengok celik tangkap itu kan. Buat celik kuasa granat lah. Satchel out. Satchel out. Somebody's there. Grenade. OP lah. Jadi OP. Gecko di pintu. Portal closed. Backland. I got the spike. Wingman's gonna plant spike. Melihat dia. Cutting through. Itu bisa dilewatan. Rep, bro. Dah, semua letak kan. Pulang. Itu nih anak ya. Balik kan, nak tahu ni semua sikit kan. I'm good for 3. One enemy remaining. Last player standing. Sabar. Pasti Pak Jo tak tahu lah. Kena WP. Nampak. Kita lewat. Jadi awak sangkau apa Tahu. kan? Tes keluar bom mati. Apa bang? Anak. Alright, homies, chill. We'll go Oh, again. sedih apa malah. Damn, you love Masih being baru here. 2 digit je memang Way gitu too lah. much. Beli. Buat duit. Can someone buy me, please? Tolong Arun. Baju BE man. Nah. Weh, Maaf diskon lah. tu lah Sah. Arkadnya.
AFK tu. Radis. Ah, Hilang suara. Yo. Wah, aduh ya. tahu indah dengan. Jet's grounded. Mandit new flash. Grenade! Reloading. Wih, Satchel out. Kat asal. Pandai bisa TP. Gecko-nya lu tahu di mana? Wah, nak check set dia bang. Nak check back set ke dah. Siko nak There. tawak dah sama Siko. Siko check. There. Siko dah check. I know Spike down A. 30 seconds left. Cover going out. Last player standing. dan. Kopi dah sih. Kopi lah. 10 seconds left. Tambah lu. Mana weh kopi bang? I will take back what is Oh, boleh lah. Yo lah. Dah di becek. Atas. Weh, tak Spike down B. apa yang terjadi tu. Last player standing. Jadi, Watch them run. Mestinya tu kan apa? Apa tu lah? Mestinya tu kan apa? Cover going out. Spike planted. No. mak bang, biar kau nampak. Lepas tu. Parah Didit. Itu galang-galang jo. Kan ni minta kawan. My burden never ends. Dah. Pandal lah. Dah dek. I need this. Pandal. Apa andalan? Poh. Bentom. Apa andalan? Chaos. Ah, chaos tu. Chaos. Apa chaos? Dream big, make it happen. Start mission tak. Grenade! Here comes this Monster on the loose. One enemy remaining. You had your fun. My turn. Nice kicking. Thanks, little man. One enemy remaining. I got you. Banyak.
di market. Cover going out. Tombol satu. Do what we do. Get back to chilling. Dia ada. Waduh. 6 nomor. Kita mesti spike dong. Ándale. Lah. Wonder. Get out of my way! Salah. Ay, ay. Multiple enemies here. Nice. My ultimate is ready. Kanan. There. There. Come in. There. Satchel out. Satchel out. Out of charges. There. One enemy remaining. Nak chaos gue ya. Match point. Ya, chaos. Let's show them out. Bola Pak, kilo. Kalau yang dari kiriman screenshot yang Mana? I need this. Awak chaos loh. Siapa beli tuh? Tahu. Aduh. Kayo. Snuff them out. Kayo. Legend ya guys, spek awak. Tak bisa diambil doh ha. Camera taken out. Bos. lu bisa masuk situ. Tak bisa nggak? masuk, Dit. Deteksi Ilham. Ha. Loosen up. Udah ditaruh di DH. Baca loh ya. Kok mati saya ni. Tapi awak dulu lah. Tekan nama spek. Pilok ke Sorry ada DH. See ya! Shadows traveling. Spike carrier down. Spike down mid. Last player standing. Free for me. My ult's ready. Here comes the party. One enemy remaining. 4. Yes. Grenade. Di DH nggak ada space buat taruh. Blood. Mana bisa? Kan bisa. Tak tahu dah rusak. Nomornya rusak. You must go. Sorry, Even look. if it's the only one. Chaos. Chaos. I need this. Pentom lah. Phantom. Dadek. Ya. I need this. Pentom. Awak. Balok material di mana? Go get him. Itu yang di bawah itu. Satchel out. Tripwire this Out of Kong. charges. Jets grounded. Itu serang lain. Bukanlah sah. Ilham ya. Awaknya mau salah buat leha. Ilhamnya Pasti. tahu tadi tuh. Ilhamnya. Jadi. Ya taruh aja tangganya di sampingnya. 10 close. Ya. Space kosong lain juga udah habis. Nice. Sniper juga gue di situ. One enemy remaining. Nice. Oh ya 66. Plant this Spike down A. Tadi. 30 seconds Itu yang left. dua box tekan itu bisa dinaikin nggak? Atau mau diturunin? Ya. Dinaikin aja. Nice. Attackers win. Tinggi-tinggi aja. Masa wak ngetik
Kalau tiket juga cukup kasih ini, kasih apa? Ngetik bisa. Kalau GG AA. Tak geser mah. Apa tuh geser? Ada yang terpencet ya. Saraf. Tapi fotoin kirim ke Ilham, tag dia di grup. Terus. Di mana kita naruh jadinya? Sama ini. Terpencet tuh kayaknya ada yang terpencet. Kita lah, kau isi dulu lah. Siap. Apa Oke. itu? Ah, kan ada yang terpencet tuh berarti. Bang, itu tangan siapa itu? Tiba-tiba masuk Thailand. Ada start lah. Sebagai cara ya, tidak mungkin, kurang dah. Halo. Mana dek? Salah. Ya. Ini bermasalah pokoknya. Apanya? Keyboard ya. Aduh, Nggak isi. Memang aneh keyboard ya. Start PC. Nis Neo Pantomal Nis. Apa itu terminal? Dorai. Spectrum. Oh, on fire na pagi wah. Wah tuh. Oh, Chronovoid. ah? Alaman yan. Chronovoid. Atau Ion. itu? Itu ya. Atau Sama Oni. Ion. Ion. Warna hitam, merah, biru. Oh, sembarang lah. Bukan Ion, namanya Chronovoid. Bukan Ion. novet ada. Warna merah, hitam. Warna merah. Merah. Handal nih, handal. Benda ada. Benda lo ada i. Oke. Full kontrol apa jajuk ah. Handal nanti. Kayak Silver. Padahal nampak di map. Ini takut hidup. One enemy remaining. Makan. Okay, who's got the snacks? Sabar. Video bitrate. Bang Pijan. Ya. Berapa bitrate abang Bang streaming? Bitrate untuk streaming. Yo, videonya output lah. Kalau setting surang nggak tahu ada Wak. Kalau di TikTok tuh lah di saranannya. Kan ada tes jaringan tuh. Jadi lagi. Di Bandit pakai berapa gini? Dubar aku. For you. 1000. Tak ada. 2000. Lagi lah kadang mah. Dulu sempat tobek di 1000 pecah-pecah pas saya lihat hasil record ya. Kini berapa Bang? Ini kau Wak, di TikTok nggak pernah Wak. Saya lihat dulu waktu live streaming YouTube di 3200 tahu bro. 3000 ya. Itu santai. Biar aku coba. Itu kan dia. Tak iyo makam aja. Sabar. Parabu. Wow, kang gue bekas kawak. Iya dah. Balik lah. Nomor Bang Alam. Nomor di Discord. Barit
Bang Red di apa? Apa? Neo di bara resolusinya back ya. Ya 20 sampai 50. 20 apa sampai 40. Bukan resolusi video yang akan ditayang ulang. Di mata Terus ada yang sampai 80 360 720 1080. di 1080 lah berarti. 720 Enggak setiap kalau pakai 60 1080 tuh kalau pakai 30 fps bitrate idealnya 4000. sampai 1000 berarti kok Alurnya si kayak tuh ini ya. Wah, Pas game fps angin bitrate enggak. Lagi game pertama lah. marah? kalau di 720 tapi fps-nya 60 di 3500 sampai 3500 ya 3500 sampai kini 4500. 60 fps 80 lah. Ibu motor kan. Pebo motor Ya. Tapi capek nge PC enggak ada, buat di bawah sih. asik. Enggak ada lah kira. Kalau bang adik kedinginan berarti lah mantap tuh. Nggak dia tinggi 6000. Zero kopi mah. Bah, anda banyak bau orang pagi wah. Lah merokok. Aduh merokok mana ni? Dia nak banyak bau. Len merokok kira boleh. Udah adek tuh ganti keyboard, saya ganti PC aja. Pindah PC Start. keyboard saya. Ganti istri. Tapi keyboardnya masalah. Ini tiba-tiba saya keyboardnya keyboard Thailand. Bahasa Thailand itu. Bahasa Thailand nih, ketiknya bahasa Thailand. Jangan sok warnet jo Fatlan dah. Nggak level warnet kurang terang. Enggak ya. Nah, Net. Tidak bisa banyak-banyak murah lo bos. Tidak lah. Pasti Iya, Play. Net Tambah di bawah. Tambah di bawah. Ya kan. Bener net murah, itu mah di bawah, Pak. Tambah di bawah. Ya itu asabian. Kalau bener net mah tuh tambah di bawah. Beana tekan tuh adik sampai musuh lah. Dulu udah adik nanya. Ketahuan bang. Awak ni mancing emosi orang. Awak cancel taruh ya kan. Kita lihat kamu ni taruh. Ketahuan bang. Anda apa emosi kan? Mantap emosi. Emosi benar. Apa emosi mana? Awak kesel tu. Oi. Ganti sikit je lo. Nak tahu sikit lain kira boleh dah. Ganti warna lah. Awak pakai di warna engkau lah. Nago OP. OP Nago. Menyala. Si pemberani anjing. Ya Allah, satunya ambil, enggak ada yang bisa satu. Oh, pakai akun diamond orang. Pakai akun diamond. Match found. Rajib. Lah diamond lah. Hah? Si Impress. Heaven. Oh, Sensik. Sen isik. Kayaknya mau bisa harus main list ya. Enggak, kayaknya harus main dimulai dari Tinel dulu. Jadi kau Allah kan itu. Cerit malas sih, Ra. Iyalah Fizan tuh main mode ayo. Iya. Atur-atur alo, main dia udah vlog. Kamu kayak main mobile legend bang XP bang. Mobile legend.
Dia siapa kau? 1, 2, 3. Oh, 3 2. Banyak. 3, 2, 1, nak 1, 2, 3. Ada lah, tak salah lah. Kok begitu lah. Tak salah juga. Lama nak main kau Itu Alias lah balik dia. Jiwa abang Alias tu memang jiwa emosi kau maju tak habis pak. Ya, tabrak masuk. Ya. Nak teragak main Phoenix ah. Mainlah tu. Kalau tu kan akan skor. Itu. Maafkan mata. Ijan saya pada tu mah. Nak tu rewan agaknya main. Tidak maksudnya AFK gitu. Tapi lu red kan. Mesti dah. Memang tu dah. Mengasih mana dah dek kau. Mesti dah dek. Tak nak barek. Sama Ada lah. yang Kau kena jual sampai selesai namu. Oh, there's only 5 of them. One of set taruh itu. Payah dah adik menyapu lan. Agak-agak hilang. Nama apa? Pop. Pick lah. Pop. Bilang yang kawak aja bagiannya kawak. Laju dah dek. Baru pak punya ini flash. Mana minta PTP Ya. lah. Oh ya lah ya. Kalah kau mah. Kau yakin dia balik dia. No charges left. Kau tak biasa di queue. Dekok belas. Weh, kapal lu tarik buat Reloading. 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 Disudut. Boleh lah kado kau balik. 3. 60 je. Sampai salah. Kahil bisa. Last player standing. That's done. Spike down A. No charges left. Flash. Hey. I'll shut them down. Until then, survive. Clear to engage. No charges left. Lebih dia cek mampik. Tantang Fred Jonas. Biar op dia ale. Panan ops. Close. Watch your eyes. Kanan. Nice. Oh, ada. Itu. Terip. Dua orang dua. Di belakang box ya. Over there. Block sight. Reloading. Awak komplain lah. Komplain. Here. Ni maju. Boleh nak masih jauh. Oi, Kan lain kan? limo. Alai, limo. Last player standing. 30 seconds left. Limo. Mana darah aja tu. Their death demands our attention. Oi. Tak jangan sejati hak awak lagi kau mah. Awak lah diam abang lah. Cibola apa yang tentu cari kan sah. I could use a drop. Awak tak ada siapa.
Smoke-an sih kau coba. Hah? Smoke-an window aja. Shadows traveling. Onde. Embarrassing. My ultimate's ready. Careful now. Flash! Kau maman tulis lah. Going up. Spike planted. 300 ya. Come on, let's go! Timing. Udah flank cek. Cover going out. 300. Karat cek flank cek. Tadi itu stun. Mandron ya. Kau flank ya? One enemy remaining. Babi. Menjungkuk baja-baja lah. All enemies accounted for. Masih harus Itu itu. siapa Jan? Hah? They have Bisa not won yet. Apa? I need a Gaya drop. tuh. Coba. Pak Yolola Jan. Ayo lo dah, kau mari dah. Gaya. Mari dah. Miskin lampu. Ini emang gaya atau? I could use a drop. Thank you. Woi, tak mah. Watch your eyes. Throwing charge. Flashbang. Going up. Ah, Oh, garan. Spike planted. One enemy remaining. My turn. One enemy remaining. They're done. Langsung Ultimate gue nak ready. mati teh. DS. Saiki ya. There's no need for the ini enemy to untuk suffer. kepala dah kan Kill them lagi fast. Balik lah. Awak balik need a drop. namanya. Balik cek. Request cek Zan. Wah, Dia Zan. balik apa. Woi, keren mah. Kalau awak cek. Tapi yang tadi I need a drop. Ya tadi men. wah ni om serek kan. Free simple wah, simple tu. Aduh Tia, gas capek. Let's go. Flash langsung ya. Here. Knife deployed. Ada cek. Careful now. Belakang box. Enemy spotted A. Reloading. Salah satu bos kok mah. Ini lah. Oh di shower. Ciwar. Flash. Dia teh cek. Hebat cek. 80 Ciwar. Masih ada. Ciwar masih ada. Going up. One enemy remaining. Masih hormat. Titilan. Bagi senjata. Rolling ya. Kan di Bali ya. Anjing. Kan di Bali ya. Di Balian. Sawalian. Tuang Sawalian. apa? Tuang lu. Alin jalan. Satu sih kok. Jatuh dia. Alin jalan lah. Pandal. I need this. Kamu ada dua kali akan minta. Let me show you how the boss does it. Ah, spek sah. Spike retrieved. Spike dropped. I have the Target spotted spike. B. Bos.
Beda pe, beda pe, beda pe, beda pe. Sabar. Berdabuk jantung dia ni. Sofan lane sampai mana? Ya. Buat ni S ah. Buat S buat rumah. 120 Sofan. Saya lihat lo S ke stay dah. Dia ada. Shadows traveling. Oi. One enemy remaining. Kills. Low one lah tu akan ada Flash. On L3. Nowhere to run. Suppressing. Tu masuk hati mana dah sumpah. I'll outshine all their range. Agi bom lagi nyola. Kalau awak ada wadah awak lama anjurkan tadi wadah. Soalnya dari siku orang ulti tadi tu ah. Kepala Awak mati saja dah ada. Ada. Manset tu sekali hit. Balik ada C awak betul. Tenang. Awak dulu. Kurang kami squad. Kurang kami tapi kau. Enemy spotted B. No escape. Reloading. Cover going out. Cover Dia going lama out. gaya tu. Blinding. Kita dah bosan nak pakai buat nak. Kena nak. Barrier. Kau pantai je. Planted. Watch them run. Cabut dia. Cek. Last player standing. 70. One enemy remaining. Clutch. Hendak diselamatnya kawan dia. Dia lolos. And I wasn't even trying. Hey, I like this game. Gaya. Yang ni gaya. I need a drop. Thank you. I need a drop. Cheers. Siapa malian tu? Dia malian di situ. Dia tak tahu je. Untung lah. Dia lah punya. Teman dia lisok dah. Oh tadi dah teman dah. Bisa si bodoh dah. Mana bisa tadi dah. One suppressed. Gun hit. Careful now. Watch your eyes. Target C. Beda pe. Oh di B. They're super dead. My ultimate's ready. Target. Passing. Eyes. Passing. Flashbang. One enemy remaining. Passing. Rang out. Nanti orang panggil aku punya mangkil. Prospek pula. Satu yang dulu. Ya. Saya pula. Opek pun aku. Habis juga pantai. Let's go. Lain awak ada ulti. Lagi gaya, let's go. I could use a drop. Thank you. Let's go. Ada ulti. Don't have the spike. Ikut si pakai dia. Atau dia tu. Jangan lah kuasa tipunya rami-rami. Nak. Jadi bang. Jadi. Tembok kan. Night night. Throwing net. Shutting them down. Come on, let's go. Two suppressed. Dia dah. Till we say goodbye. Dua backstep. Backstep habis. Our systems was throwing charge. Spike planted. Flash. One enemy remaining.
I can't see your guy. Tekan flash ya dah. Awak Ais ketek. Ais ketek palu belakang. We got this. Palu belakang. Lagi dong. Baju juga tadi malih. Banyak pipi Rio. Paling banyak pipinya gini. Ada yang miskin. Jet, request jet. Alah, jet kok. Investasi tu. Boleh nak bodong kira dia. Tak bodoh kira. Karena spam habis-habisan dari B ya. Tu yang kena blend mah. Baik kancang ya. Sabar apa You jatuh will baru boleh. not kill my allies. Dari garage ya. Jetnya dari garage. Garu. Last player standing. Solo. Masih di batinan. Aji. Sofayo sabar mana? Anjir lah. Wah kena tu the smoke sih nanti itu perasaan. Kau pasti memblend ke arah oh. Ini masalah awak lah kau blend. Tak ada masalah, itu tak ada masalah. Ini kau gaya. Masalah utama itu mah. Ya, lama kayak gaya tu mah, ringan kayak Demon One mah. Anjas. Skin apa mah? Pilih skin aku lama aduh. Bila band mode wah, S1 aja di. Wes. Dia barek situ. Dengan barek kan. Mana dia nolong pijan kan itu. Get out of my way. Ada di gua coba atas. Anji. Maju ya? Bawah ya. Tentang Watch your eyes. Tawan lah. Tawan. Got spike. Serang sisin. Last player standing. Tu. Serang ni. Dapat ni. Rain is down. 8 kulas. Going up. Turun. Lah. Nampak pistol. Pakak utak dah saya. Last round before the switch. Weh abang. Thank you. Weh apa yang awak hilang? Apa yang awak hilang? Dah awak punya lah. Sangka aku. Awak tungguan Selamati. Awak tungguan Selamati. No escape. Bakalan wak mah. Ayo wak. Naik. Flash. Patek Gue. kena susu. Gue. Had your fun. It's my turn. No splash. Heads up. My ultimate ready. Come on, let's go. Sampai lah Kang. Reeling them in. Efek sudah No escape. DC terakhir. DC. One enemy remaining. 3 down. Got here. Inspect lo. Saya tangan kaliang nih. 30 seconds left. Kau mengaya pak? Spike planted. Berang 4 lan saya. Iya. Perang deh.
Ini serang di atas nih dah. Dah. Bakal tinggal satu salah. Last player standing. Woi. Apaan dah? Wall dan. Switching sides. Ayam ni. Adapt their options. Itu nak gurung-gurung. Mau kira-kiranya ya, pemainnya paling kare. Wah, serip lah. Masa pistol run bagi Gus. Apa pick window tu bang? Maju. Kok simple kok anti pemain tadi. Betul. Hah? Langsung semangat kok nampak lah. Dia jongkok. Boleh kawan langsung. Flashing. Jongkok. Anton. Di mana tuh? Info dong. Jaga. Ada bawah cek. Planting C. Spike planted. Mana dia tu? Aduh. Akan deh doh. Kemana? Hei, Tak ada. Itu tackle ni. Last player standing. Wajah butuh tu. Bad guy down. Wajah butuh tu mati aja bang. Anjang lah. Wajah blind tu. I'll survive at Danger 2. Can't take a cent for you flash. Follow protocol. Yeah. Combo. Banyak. Along. Sumpah. Bohong, ada wall cek. Aduh. Window. Spike Tolong. planted. Sabar lu ah. Tak tahu kali saya. Jadi set. Nice. Set dia. Last player standing. Sabit. Alah macam kau kakang dia. Tak. Di kanan yang saya lihat mana memek yang nak tu. Themselves are equal. Bahasa. They are mistaken. Combo buat score. Lari. Di window. Windownya pick taruh. Dan. Thanos. Weh. Tak baju. Tenanglah. Jadul. Kacau lah. C. Kasih. Spike down. C. C. Seorang di setnya. Kesurangan. Mana? Hilang ah. Masuk pahal habis. Lock in sight. Tiba-tiba set. Dekat Last player standing. Eh,
Di body save lah. Wall tikus sih. Spike planted. One enemy remaining. Selesai smoke Cover spike. going out. Blinding. Tahu nggak sih? Tak sofa. Itu lain nampak dah Pak. Sofa kancing tu emang macam ada tu yang baru apa jalan. Enggak. Itu smoke itu. Tiga nah. Cantik sofa emang. Acuk dah nyawa jadi pria misterius anjing tu. Aing mas. Lagi lain kan nak ketahuan ada sana. Ada. Oh, push dari garage ya. Ate lah tadi. Tak ada nya ya. Di rumah kia. Nice one. Awak nak alah pancing awak di situ tadi. Pantai. 3. Lawan dia. Dekat tu bang. Gun here. Spike down mid. Flashbang. Last player standing. Dead side C. You will not allies. Lama. Serius lah bang. Itu lah kayak. Wih, okey. Salam bang. Pandal bang. Need a drop. Yes. Kamu adanya map attacker aku mah. Awak harus main hati-hati salah ya. Suppressing. Two suppressed. Aduh anjing. Low ah. Ini heal bang. Ada di window. Ini droning Keluar kapo. from garage. Garage. Reloading. Close. Nice. Stealing sight. No escape. Stay 20. You had your fun. Dia save. Last player standing. Lewat ni ya. Itu kan di wall tak? Tak tahu ada. Bawa ke belakang nak. Tak mungkin capek tu dah bang. Spike planted. Sama. Cek kau save tu belok shell. Mana? Tin. Kok besar lewatnya tu? Salah kan mana nak malakan apa? Malakan bola. Abang tak bang. Pinjam serif bang lo kok ya. I could use a drop. Thank you. Itu ghost mah. Serif. I could use a drop. Maksud dia lah. Ya awak apa sih yang marikon saya senang sih. Oh, kita tahu semua. Berang-berang bang. Wih, pantas. Ikonnya kak A ya. Stage-nya plank lari yo. Commander siko ya. Low. Sofanya di along. Ambil orbs. Walah timing. Bawa ada ulti. Usah kain bang. Blocking movement. Cover going out. Awak sedang saving bang. Throwing net. Oh, Spike planted. Three suppressed. Dua. Jalan. Last player standing.
Lu kan nak kau kan dijajah tadi. Kita wait, apa nak? Ano mo to? Saving na. Iyo. Pandit. Pandit. Papan liw tiya. Iyo. Salang pandal pandit lo. Bosan okay. Salang pandal. Gaya. Glitch pop lah. Gaya. Boring. Gaya. Thank you. Bosan ako kasi. Ada cek. Dia hancur sih. Cek di cek. Itu set dicek jadi mana? Itu gaya. Tunggu saya bunyi berapa tadi? Ya lama piknya. Kegelapan. No surprises. Itu dia. Jadi sa bawah dan Ya. Nok di B ya. tak heal lah sih. Ah dia tuh. Oh, lah masuk Alan. 30 seconds left. Dari A tuh. Spike planted. Ribet. Ah, sini di begitu. Di wall. Reloading. No escape. Reloading. Who know? Last player standing. Kiri kanan. Kiri kanan. Kok tak kanan ya? Apa itu? Safe. Ada dua wall. Tanya aja orang gua. Dari mana keluar aja. All more important. Kena emang nggak masuk tadi. Dah masih pandit lewat situ. Di mana gua? Lupa. Oh. Now, Multiple targets. careful now. B. Hati B. Ada mesin B. Di mana? Balik. Ini smoke kat B. Di B. Planting B. Oh, dia timing awak lah. Spike down. Nice bang. Dua dia ada cap. Boxnya? Terus semua Spike pula. spotted B. Lah, sabar. One enemy remaining. Alah. Thrifty. Mantap kali. Ya, seorang. You get a pick. Nice passing guys. Nice passing ya guys. Ayo kayak Vision. Beriku kayak Vision tadi maupun lah nih. Kamera kau jelek ayo. Beriku kayak Vision. Kobe ya. Silakan ini taruh di trip itu mah. DK. Tolonglah. Dia tadi yang ngecek. Smoke ke. Asik. Limo lagi. Aneh gas kancang wae anjing lah. Spike planted. You will not kill my ally. Grounded. Enemy spotted. Last player standing.
One enemy remaining. Dah jauh. Tak tahu dah. Orang di C, flank semua ni. Shadows Ada ulti lah. Tak bisa dah. Tak tahu dah siapa. Dia orang itu orang. Saya tadi dia. Match point. Buy stuff, ka-ching, little skrrr, to my done. Yeah? Soalnya nyocok. Pergi habis serius pak. Baca babi gua sopan. Ya, emang mana jatuh. Lupa lah. Bisa tiga. Tahu lah kagak mana TP aja tuh mah. Salah. Ganti ronde. Ikon Kapan pula tu? Di kanan Jan. Spike planted. You're out. Come on, let's go! One enemy Healer's remaining. down. Jatuh ulti. Nak terbuka wall dah. Nowhere to run! Last player standing. tengah ni. Simpan satu ni. Simpan tu kau. Yang miskin Lucas. Miskin. Gaya. Gaya tan. Oh, hilang lu still lana. Smoke bang. Tolong bang. Amir. Capek bang. Ah, semua kau tu. Lebih dulu lah. Lagi ha. Oh dekat naik pak. Oh, blast. Klasik. Kabi. Reloading. You will not kill my allies. Kita pilih kawan. Last player standing. Pak, pria misterius kan? Attackers win. Siapkan dari revive jalan tiba-tiba di muka B tu. Dah tiba di set B tu. Bang, apa jatuh di situ? Semangat ni. Sajak movement na. Tapi jangan apa warna mah. Semangat warna mah. Betul lah. Nah. Jadi S tadi sih kayak. Iya, kalau S tadi menang wak mah. Mental lawan kan dulu. Duh, memang itu tadi tuh. Yes deh. Nah, orang nyuruh spam awak Neo Mates. Ya itu lah. Bukan Awak nyuruh man spam tadi mah, dek masih spam banget cak. Nak bang. Match found. orang baru main tu tahu dah masak. Hah? Tu bisa di spam. Asal nak? Sudah kau lah merokok. Cek lah. Oh iyalah. Sakau lah. Wes. Insta lock wah. Wih, Fat lama oh Fat. Ya. Tak ada yang tanduk pakai Fat. Ember. Boleh line up fanatik ni asal ni. Anjay. Anjay. Jelas lah.
Wih, aduh je bagak membek Fed. Bisa combo bang, granat sama apa tu bang. Wih, so ada dia biak. Sampai dapat Bang Dit. Sampai dapat sekali jadilah. Tekonya. Oh, tak pakai. Lu smoke ke Pak do? Oi. Ya smoke ya smoke. Ah, smoke ada. Wah, jadi conocol lah, conocol. Kalau bulan bisa ngomong. Senjata hero Tijan mu. Siap, deadlock mana deadlock pakai lah Enos. Ada di shelter. Duo apa? Duo controller lah. Duo Deadlock Sentinel. Kancang lah. duo 3 kali sok lah. Yang penting berasuk ah. Fans akau saya. Awak malah awak ialah sekau ah. Pantang lah. Lagi kopi kan. Ayo bang sampai dapat. Sampai dapat. Salam Frenzy bang. Anyone feeling generous? Ada step langsung lempar ya. There. There. Lama lagi kau. Wah lama lama. Gas. Catch them. Mana? Low bang. 80 jet. Jet 80 ya. Aduh kan ada. Tidak. Tak ada kan ni dah. Alun keluar lah nak. Alun lah. Spike planted. Main smoke. You dial. Last player standing. adios. Ente. Tagang, nak tagang tadi. Siapa tagang? Kenti. Awak lihat kan ni 2 orang pun kita. Oh ada kan naik lah dah. 8 lah dia make deal. Dah biasa-biasa. Tak ada masalah. Berarti emang surang Pak Jam hapus dulu nak. Iya. Masih jauh lapang. Kawan. Pak jago backset selalu. Ke shorting. Combo dia. Their fears betrayed them. Atau kau diulang lihat? Sana. Pak lepas kau. I'll find you. Take hold. Ada kan naik dah? Bekas tambang Pak Jah. Ada kan naik surang 76 Rena. Spike planted. Last player standing. Semua 5 sofa. Apa Rena masih di situ? Someone track down their brimstone. Cut off the head of the snake. Time to work. Kira di B. Di A. Mati
mati monitor awak. Makin itu son. Aku mati apa kau monitor kau pantai. Keluar. Enemy A. Spike planted. Lupa 35. Bomb buddy out. Kanan. One enemy remaining. Bawah. Nice. Apa yang terjadi kau? Apa tu? Tak LT top seorang saja awak mau buka Discord ah. Itu dia. Yang salah. Pangkayo dah. Cek ayo. Awak ayo. I need a weapon. Belum. Bos dia. Dediki suruh apa ah? KDS awak dia. Ni apa nak? Lo kena nak. Dadik. Hello, Maniki. There. Grenade! Get out of my way! Pajak kau tabang tadi sepat. Maniki. Last player standing. I survived obliteration. I will survive them. Eh, 0-3 ah, mantap lah, diam lawak lu. Antek. Kalau ada jet tarik siap kau mah. I'll find you. Di A ya. Enemy A. We'll catch them. Grenade! Balik. Salah main apa cik? Kita bawah. Dia tadi. Lah tiba di base sih kayaknya. Hampir tiba di base tu. Free smoke. Tip. 30 seconds left. Last player standing. Fatnya 127. One enemy remaining. Spike down B. Mantap. They have courage. Once no one is near. Tahu nak lu apa dokter saja dah. Wih, 1 ampek dan mana kau? 2, 3, 4, 5 ya guys ya. Teori yang bagus. Terlalu rokok untuk apa? Nice bang. GB dah. Ya, news. Skate back. Bring them down. Kalau
Salah lah. Dah titik. Lighting crack. Flash trap this. Spike Kiri. down B. One enemy remaining. Kelo. These guns are Tak nak mau mengajar apa pajuk kau tau. Dan yo Vandal. Awak. Ya Vandal. Awak miskin ah. Nak turun tong lah. Awak miskin aja Wak. Padahal ajakannya ditukar terdengar. Kan bahagia. Tapi mate. Satu di muak aku anjing. Waduh. Ada info? Iya. Mohon cek. Grenade. Take hold. Found one. Kian saya ko dan kayaknya pindah ke mid kok. Kasih lampu. Kita meet up lah. Ya. Aduh. Pindah sih kayak. Sorry dah. Dan Sini ah. Kan. 30 seconds left. mungkin kan. Aduh lah tau. Gas, you blind. Spike planted. Just die. Hell. One enemy remaining. Missing tak tahu. Cie, killer baru apaan? Jangan tinggal selesai tadi lah. Ingat ke cek serot dit. Ah, cek strot. Main kau nak tentang kill. Tapi tentang kalangan kawan yang lagi kill cek. Karena karma lah, anjing lah. Kawak lah leh. Kan yo sirip. Does anyone have funds? No. Merci. Merci. Beh, Dulu kau. Dua anjing balik ya. Cepat eh. Wih. Display. offline. Set seorang. Rina lah set. Dua set. Dingin apa leh? Terkaji pak. Iya kan? Last player standing. Awak gak 8. Spike planted. Yatasha. Sudah tanang situ. We'll catch them. Nah, Bring them down. tanang no, minum lu. Kurang merokok. Where are you? Kita kamit biar OP. Sama. Dar. Ganti tu. Ganti crosshair sih kayaknya. Yo. Nanti orang sih kayak. Ganti pemain ah. So personal, no? You pick a gun and it tells me Sana. Apa? Pantau. Anyone feeling generous? Pandal. Pada tahu lah. Need a weapon. Kita lihat loh. Ya oke. Kikil lah wah. Hah?
Dia. Dia. Amin. Out of charges. Catch them. Bring them down. Diri itu kayak dia. Bring them down. Mana ada cek? Ini ada cek. Tak mati dah. Satchel out. Belakang kiri kanan. Bandel. Nah, dah saya. Santai. Korbannya guys ya. Kau saya. Biar pick, double pick kau. 30 seconds left. Di B. Kabe. Tama Farlan saya. One enemy remaining. For amateurs. Let's go. Can I get a drop? Thanks. Ini miskin oi kes apa? Oi. Ryan itu juga nih. Yang untuk set lalan. Lah. Biar lambe, biar slow. Get out of my way. Ada di kabi. Kurang. Got him. Grenade. Oke. One enemy remaining. Spike down mid. Flawless. Nice. Wih, tadi deh. Tadi plesak deh. Kalau orang kasih kita plesak dah. Nice. Kode diam ya guys ya. Ini di blind tigo katanya. Beri dit, ambil cek dit. Tak ada bang. Santai lagi buat dia bang. Lah. Beko game selanjutnya masih pak. Now we wait. Grenade. 10. Masuk je dah. Gua ada ulti. Ulti, sabar. Bomb banyak. Barang-barangan. Lan. Siapa? Ojo bos. Ulti beko ka dalam set siapa ulti ya? Siap kau saya. Patlan back kau saya. Spike planted. Itu John je. Wah, yang belakang set. Eh. 80 lah 3 sopa. Last player standing. Take hold. Sopa lah sebelah 3. One enemy remaining. Gas-gasnya ada ulti bang. Come on, please. My ult's not ready. Nanti. Awak aku tahu nama Bimen yang paling gede. Oh, itu Bimen. Last round in the half. Tak nak kau dit. Can I get a drop? Hoarding money. Thanks. Bang. Pandal bang. Does anyone have funds? Merci. Nantilah apa cek ada perlu Spectre ke atau apa? Guardian ke? Ya.
Di A. Main capek bang? Enggak. Ada wall kan? Masuk deh. Belum. Jet masuk. Enggak. Hancur apa yang mana? Satchel out. Mesti ya. Nganjang. Pick lang kontol. Ada tu lan dipindah. Lan pick suka. Jauh salin laptopnya. Sudah. Apa masuk? Oh, flash tu. Shift tu lah. Ketahuan. Bring me dah sih. Bring me. One enemy remaining. Spike down A. Satchel out. Awas kanan. If you can't do something right, don't do it at all. Lagi jangan. Switching sides. Mati ke. Laki hati jat tu. Mana mati yang mana pick kan. Mod. Mod. Bali armor. Nah, apa ngenang. Lan bali wall. Ya. Oh, kan. Do nasi padang tu. Jadi. Si padang. Di petang lah. Lai pesan tua. Menjauh kalau kemari. Ini dari Kebayoran. Tapi enggak tahu lah. Celek kalau. Kan mantul-mantul aja. Kalatan orang tu. Shadows traveling. Wall set. Shadows traveling. Allah, dah. Bring them down. I'll find you. Dah ya. Ni kayaknya. Satchel out. Di market. Launching thorns. Enemy spotted. Tak pandai. Last player standing. Bokong. Bokong ai. Dua bokong kawan. Dapat. One enemy remaining. Three killed. Tuh dia teh. Kita masukkan. Tak pandai dia nembak dia tu. Pantik. Mereka main lah. They want to dance? I'll lead. Headshot wajah klasik Dah jauh tu klasik. Tak nak beli wall dah. Dah liwal tak? Ya dah. Pak. Ya, beli wall lah. Ayo. Tak nak. Alan. Pak dia boleh jom. Kita dah beli apa? Beli suit lagi. Nak. Pak pun sekarang. Dia Balik, minta balik, ambil off di B, ambil off di B. Siko ada di sini. Tapi Ada Enemy B. guys. Tak tahu dah. Bring them down. Alah sikit. Where are you? Grenade! Pilor. Kabur lagi. Kalau dah. Pak 6. 38. Iya dapat ya. Pak ada kayak apa dah? Pak ganti klik kanan. Reloading. Oh, tu. Tak puas. Last player standing.
kali kau tembak. Tembak beruang kan. Semua bayar dah. They brought weapons made of metal to kill me. Ironic. Sana. Wanna kill ini? Anyone feeling generous? Vandal dong. Anyone feeling generous? Teşekkürler. Thank you. Thank you. Lagi lagi kehidupan. Kalau. Teşekkürler. Thank you. I have the spike. Blinding. Ada. Enemy A. Enemy. Spike down mid. Last player standing. Belakang you lo. Precision kill. Tiba-tiba. Ganti pakai itu aku lo. Celok apa mana langsung tak klik. Langsung pecah. Now we wait. Langsung pecah. Langsung pecah. Wah, kiwa pindahan kamu soalnya. Nggak kasih tu boleh dah. Jangan nolong anak. I dropped the spike. Get out of my way. Enemy B. Grenade. Ult's ready. Cover going out. Oke. Bentar. Where are you? Bring them down. Market. Take hold. Reloading. Ada orang ini. Ada sikit tu. Last player standing. One enemy remaining. Sampai 6 dia. Spike down B. 1 HP. Sampai 6. Dia dah. Karena masih ada. Betul. Got me. Anyone feeling generous? Kawan nak ke mana? Aduh. Dia skin nak. Tukar. Coba. Skin. Does anyone have funds? Nak. Boleh bang. Oke dah. Nah. Oke kok. No. Ah. Udah gue. One less. Jadi. Langsung pecah wah. Satchel out. Hai, Pak. Grenade. One enemy remaining. Dia ada. Pira. Alas. Pira. Dia dah. Alas. Bisa dari mid ya. Oh, enggak skinnya. There. Ah. Okay. Kan? Dia mau balik juga. We're here. Hah? Don't any of you forget that. Bang pecah kok saja lah. Bagus lah. Oke kak. Kita lihat.
Pak lu rupiah. Maniki. Dia langsung Maniki kau tadi sudah di squad. Enemy spotted mid. Reloading. I have the spike. Reloading. Iya. Kan brain bisa jadi ya. Tunggu. Shadows traveling. Dopek tuh, Lan. Ah. Kita smoke mid, Lan. tadi aku kaya. One enemy remaining. Flawless. Reloading. Dreams are. Anyone need something? Stop. Kabik lah ultian lah. Bring me Irrational. Tirin aja maju. Oh, flash dah. Tunggu saya drone recon sofa habis. Baru masuk. The hunt begins. Itu sih. Ada. Balik Odin ya. Males lah itu goblok. Dari tangga market. Bring them down. Doors activated. Satchel out. One enemy remaining. Satchel out. Sorry. Ears still ringing. Reloading. Boleh 6 leg boleh sekali. 3 leg. Now we Dia nak lagi jatuh ni wah. Let's make them dance. Blinding crack. Blinding. Grenade. Bring them down. Satchel out. Bring them down. Here comes them. Grenade. Launching thorns. Rip and tear. Thorns are live. Apa lu nak? Kok mati wak tu? Shotgun mah. Sabar. Sabaran. One enemy remaining. Dia test dia. Di smoke tak? Find you. Ambil Odin tu cik bang. Odin mak cik. I'm smiling. Ya tu. PT banyak tak ambiannya lah. Ada. Nantang dia ambil pelurunya Pakailah nak niok tu. Nak niok tu. Paling habis le. Lu ni kau salah. Tak habis gitu gotu. Kurang 29 lah. Kurang aku 1. Boleh berbicara di situ kan. Tadi mau ready lah ya. Ya tadi serangan Jakil. Blinding crack. Blinding. Nightmare, take them.
blind. Kiri. Kocak. Take hold. Adapt or die! Mati dan. Mati. Nak pakai senjata ada. Tahan. Spike down A. Last player standing. Di set cek, Jauh di set dah, cek. kanan dah cek. Der. Sorry dah. Tak apa dah. Sikit. Dah goreng. Can I get a drop? Vandal bang cek, vandal bang. Does anyone have funds? Mah. Dekas. Does anyone have funds? Does anyone have funds? Merci. Market ah. Ini ada yang mau victory di Kabi itu. Alah anjing. Dah cek. Shadows traveling. Tipus ya. Flashing! Last player standing. S. 10. Ready. Here comes the party! Pray for me. Balikan kasih. Nanti. Wis aduh. Bisa dapat Cino atau ini? Cino ya. Match point. Tengoklah Cino. Kentom mana sah? Anyone feeling generous? Panas sih Sanos. Anyone feeling generous? Alah tuh panik warnanya. Ya lah. Kalau Odin yang gigit tu. Bu kawan. Satchel out. Blinding. Satchel out. Langsung keluar ya laptop baru. Mid sofa. Lena di B. Kan mengari. Dan dia nak menggari tu lagi bakar bro. Awak dia mah men-trigger aja kan? Kurang lah. Lena di B. Kita Get out maju. of my way! Kita maju. Jet majuan. Spike carriers down. Pulah Jet. Spike down mid. Jet di Kabi. Out of charges. Habis sacal wa anjing. Okay. Sacal baru. Thorns are alive. 30 seconds left. Launching thorns. Last player standing. Gigi. Gerak. Makan dong ini. Ya kan. Sarapan dia. Rai. Oh, punya marah hari baru ah. Boleh mah. Defenders win. Hah? Bacot lo kayak. Kira 8 balik ya. Kok nah. Itu. Gol. Kok stang lu. Jet saya Dilan. Buang dia.
Halo, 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 halo. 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 Bos. Apa jawab Jonas? Keluar. Chat aja. Nanti 32 sih. And I don't want to world to see. Halo. Halo. Ah, Menang ya. yo gendong cek lana. Malah gendong gitu. Gendong pek bawah. Gendong terus menang. Iya. Woi, ada stabil sih main itu di Nojoa. Tadi ada tuh. Anjay. Eko lo pak. Kalau anda ragu deh doang. Pijan gua ngengik saya mua. Thank you very much. Abu Saif ka pijan lo mana? Jalih lo ah. Jalih lo nak lawan 6-nya dah. Jalih ambil lah 5-nya. Goreng-goreng kita guys. Itu undang pidato Trump tuh. Ajo. Ah, Yang Lego. butuh Lego. informasi apa kau jangan. Parang dak. Pacu ini kini alah jadi supplier senjata salah nih tahu. Bom Iran tuh Pajuk supply itu. Ja. Gokil mana tuh Jonas. Nah Rusia Lego. Match found. Pilit na. Pilit. And when you smile, all the suffers take a while. But amazing. Kau cuba main Reyna boleh? Ya. Eh, Dua lihat tadi Ramon nanya House Jodin berang-urang deh. Oh, you know that I Get. Bandit makanya enggak? Terserah saya bang. Wah misi lah. Terus Sekolah pak. niat baru ada yang nanya double sendirian double smoker aja. double poker. Iki lah entry je. Lihat itu nyong. Reja. Nah, tuh. Wah, wah, mana aku mah. Apa duduk. Double bos. Yo. ada sini. Terus apa, Kem? Alah. Sorry. Oh, ah. Alah. Ini satu. Tak, awak nak lupa deh. Betul itu bos, awak nak salah. Bah anak buah kau. Itulah. Anak buah lu harus didikte ya. Lawan pakai apa dah? Ke inisiator Itu bridge lah tuh. Kan nggak tahu info orang. Aduh tuh mah. Kan Istun tuh emang Lain. sebagai Lain tuh mah. Wih kan stun aja. Tidak berang ya doa awak kok. pembelaan terus. Ada perlawanan dah. Kita awak aku kita Need a drop. kenapa sih halah? Thank you. Wezekin mana apa mah antang. Bola tanah apa?
Lupa ganti mouse ah. Pantak. Out of charges. Wah, tapi ang kapalo. I have the spike. I dropped the spike. Pas kan ke kepala luang kan. Scanning ahead. Sampai kalau. Shock dart. Dengan rotasi nanti. Mid ni Rotasi nak. ya mid. Spike down B. Bakong bakong. Timing, ada timing. B. I have the spike. Last player standing. 65. Lawless. Panik awak tagak-tagak cari colokan. Lawless. Pwede na nga lab. Tangas. Aduh na imo inyo tunggu ta. Revealing area. Sampai lo. Grenade! Low. Spike down Satu. A. Satu bridge. Reloading. Toxin screen down. Last player standing. Kita main round kayaknya. Coba biar finding for me. There. Track them down. Revealing area. Stealing sight. Reloading. Satchel out. Satchel out. Bomb buddy out. Mau turun. Looking doang. Spike down A. One enemy remaining. Looking sih bagusnya. Tangan kita baliknya sudah jadi. Grenade! Balik. Gone here. Mantap dipasangan trap tunggu dia bisa. Yes. Rasa kamera apa? Naik squad. There. Naik squad. Hah? Dompet. Right here. Wala. Right here. Tunggu biru dulu. Kamu ada. Scanning ahead. Rem. Bomb buddy out. Allah sama. Take flight. Stealing sight. Grenade! Woi, dekat. Wah. Mantap. Last player standing. Spike down A. Antang. Bolong. No?
Need a drop. Raja macam di mana Nas? Mana tuan dah belum lah. Dan. Di mana P-nya lah. Pas saja ya, di mana P-nya tuh? Mana Ian ya? Smoke nih tuan Ian. Apa lah? Apa? Smoke turun. Di heaven lagi cek, di heaven lagi cek. Heaven B. Nih smoke nak. Grenade! Boleh. Oh lah. Hidung cek ya. 80 homennya B. Heaven B. One enemy remaining. Si ada. Wait. Tuh berlari ya. Gelo Rena. Gelok. Boleh tuh lagi. Need a drop. Tak bisa ya. Dia si Poma. There. Pulau ah. Chambernya ada ulti ya. Masalah dia si Pa. You want to play? Let's play. Mid di wall. Boleh, bridge. Dah ulti ya. Kita kek lah. Ambil B sih, ambil B. Gol. Ada wall lah. HG di B. Satchel out. HG di heaven B. Spike down A. HG B. One enemy remaining. It is difficult tracking their omen, but not impossible. Sibuk di kamera tu, pantek kamera kamu. Tak ada. Siapa yang maju dari itu? Terus. Our spike carrier is killed. Spike down B. Pada tahu dong, kira dah kayak mana? Right. Wah, Monge. Bisa dibiar. dah ambil ya. Dah di nerf. Put down. Kalau belakang kan? Caged. Dua belakang kan? Last player standing. Spike down B. Bridge orang A. If they try Ambil orang B. Apa yang sama dek? Neo. Mau? Need a drop. Itu Alan. Grenade! Nice one. Nanti kan defend Raket. revealing area. Kok dah kayak. Off your feet! Here comes the party! See ya! Aduh. One enemy Get out remaining. of here. Sang mid. Grenade! Spike carrier's down. Spike down A. lama lah ya. Buka pecah. Cuy nah. Tawan lah dia. Biarlah cuy. Tadi lah tiba sini.
Dade. Di mana deh? Last player standing. Rem. Rem. Ini event sini. Rem ya. Rem. Ah, kon. Sama-sama tekan cuy. Sang. Stay taut at the bow screen. They'll fight the Mantic. 1-9 kan average-nya bang. Kan ulti bang. 1-9. Iyalah di nerf. Nah, Tahu. Akan nge-post ya. Revealing area. There they are. saving ya. Take flight here. Yang baik mungkin lah. Sahil lah. Right here. Kita seorang dari seksi. Sahil dah pun dah. Follow ya. Hello. CP kata. Chamber. Spike carrier is Batik down. go, Last player standing. Pandai. Spike down A. Ini lah mau dia nak. Next. Grenade! Tapi dia cek. Surrounded by minha família. We won't lose. Baru lawan lagi ulti. Devil. Cepat. Chamber push taruh itu. Top mid lah. Double suara ya. Mantul. Pacuk man. You want to play? Let's play. Ada raket cek. Kami dia. My ult. Here comes. Satchel, you will not kill my allies. Scanning ahead. Tiga-tiga di A lah. Jadi locking ketiga. Bulldog lo kira kambing. City. Tukang kayak itu kan. Ya. Gun here. One 40 enemy rem. remaining. Kau. Dari mid. I'm still here, amigo. They will fly. And then they will die. Need a drop. No. Bos. Serah makan, Bos. Ah tiba bang. Aku kayak Bos aja. Kalian Cezan. Serah Hah? makan, Bos. Kalian Serah makan, Bos. Tak. Alah sarapan, Bos ya kau. Lah sarapan, Bos Alun. Salah, Sarapan Janus. lah. Fire in the hole. Chamber rotasi KB. Rotasi KB, rotasi KA nya. Balik. There. Devan ya. Ini Devan. Ini Devan ya, awak nak cek dah. Ini balik katul kayaknya. Yang dari rem. Amit. Grenade. Satchel out. Tiang. Devan cek. Spike down B. Saginya Devan. Tuh. One enemy remaining. Missing. Kurang ah. Tapi terakhir tadinya lah. Last player standing. kamu nampan aku. Nice. Baik.
Last round before the switch. Spend like there is no Lebih baik. Reloading. Santai Pandal bos. banget lah, Mak. Biar kau. Need a drop. Thank you. Drop Janus. Tenang bos. Pak support. Let's go lah. Busuk air mau Let's ari. go. scanning ahead. Grenade! Satchel out. Colorful kill. Push cek lain. Enemy spotted A. Oh, turun out. Reloading. One enemy remaining. Rem. Nice. Switching sides. Pak cara damage kau 230 pelampek kau. Gua 273. Hah? Lah, skin juga. Ada debit buat dah. Wah, apa yang mata buat kau? Oh, awean pin dah. Revealing Let's area. go. Come on. Let's go. Oke, bang. Kita masuk, bang. Masuk. Grenade! Enemy spotted B. Satchel out. 60 lah. Planting. There. Spike planted. One enemy remaining. Reload. Woi, Trick shot. baru kau mainan cyber. Baru pindah ke PC sebelah. Thank you. Garian Bang Dit. Pelan. Mau kancang sensi ya, mah. Ini hack kan kayak They're starting to panic. anjir. I can feel them. 25 damage kok. Tenang. Wah, misi tek. Bentar. Nak balik tak dah? Buat tak mati tu. Wes. Kok yang mati mati. Tak ada kok kali. Minta pepper rek kok. Smoke turun. Grenade! Deploying drone. National masuk. Reloading. Enemy spotted A. That one. Spike down A. Bomb Dia right limit down. dah. One enemy remaining. Satchel out. Reloading. Long. Lupa aku dari Ana. Sorry. Let's start this party. Scanning ahead. Di ayo. Dia. Dia. Grenade! Okay. Teh. Tusuk turun. Defeated. Spike planted. Pandal sih kok. 3 gone. Last player standing. One enemy remaining.
Lah bisa kan? Nice. Awas. Tampel. Act on my intel. Don't give them time to reposition. Sebelah kiri ya, Tan. Bisa. Can I get a drop? Boleh Thanks. sorti siya. Thank you. I'm down. Gone here. Berapa orang situ, Bang? Bertiga. Cik lah missing ya. Amin tuh. Spike down A. Rem. One enemy Bunuh, remaining. Bang. Jadi bunuh lu. Rem. Team Ace. Pas mana weh, awak ambil orb. That was fun. Jangan bunuh lu, Cok. Awak ambil orb, sedang ambil orb. If you're not a good shot today, don't worry. Oh. There are other ways to be useful. Masa begitu. Respect ke lawan. Namo ses kuknu tu ah. Michimia, paus. There. Let's make them dance. Deal with my call. My ult's ready. There. Terus sih. Hilang anjing. One enemy remaining. Mak. Spike is B. Match point. Their winter has come. Bury them. Iya. Nice one. Grenade! Here comes the bang! Badis. 59 set. Sage bisa revive Sagi di mana? di main. Oh, tebak. Inside. Dah putar. One enemy remaining. Last player standing. Where are you going, Dit? Dua dah dapat lah, ni nak bagak baju. Yuk, double pick lah Wak dulu. Pak dia tahu Dit dua tu Wak. Kerja ni. Sorry bang, sorry bang. Dah lah Dit. Ikut saya lah. Best lah. Ada bang. Saja. Awak dia nampak. Karena blindnya dulu. Pak kok man? Betul. Apa? Taruh. You want to play? Let's play. Tu 40 dong. Sabar, sabar, Oh, sabar. 7 jam. You will not kill my allies!
5 menit. Timing. Masih di mid top. Mid top. Spike down mid. Last player standing. Pantai patah kaki dan respect Patah kaki. Patah kaki guys. Tapi Setting OP. Maju, plus. 30 seconds left. Kau jatuh di Spike aku tuh. planted. Grenade! tak tahu nih doh. Cuma NC. Kau di gara-gara Z tuh sih. Kira kalian comeback tadi. Yang pandal dong. Daniel ya Bang Dek? Apa tuh? Odin. Need a drop. Odin lah nak. Odin. Ope. Coba lah Odin bang dek. Need a drop. Thank you. Nggak dah. Kau ada OP dah. OP warna lo kau. Scanning ahead. Sabang bar. Lalu masuk kan? Smoke turun talent. Dia 5 rasa. Fire in the hole! Kali limonya sih bang. iya. Iya lah masak dia. Anjing. Coba Grenade! lihat wall. One enemy remaining. Spike Follow. down B. All locked out. Last player 40. standing. Clutch. Super low. Super low. Hah? Low. Tahu ada itu dismiss. Nafsu deh. Mbak Paci. Gue itu kerasa gitu. Asyik. Wih mantap adek Kerena mah. Dua kali tak ada backup. Revealing area. Grenade! Satchel out. Nah jalan yang. Many enemies saved. Reloading. Satchel out. Cutting their vision. One enemy remaining. Kiri. Flawless. Defenders win. NZ kon. Spike is safe. Kelapa semua. Tisu di belakang. Wih, disuruh duelis bagaimana ah? Shopee. Kan malah FK tu baga apa FK ya? Ekor rating apa maksudnya? Match Oh, found. nembak dah baga miss ndak. Ekonomi nak sih. Ekon. Kon Ekonomi. kontol lah. Oke lah. Wih, diambil chamber lah. Astagfirullah. Tapi bang Kerena. Ini sekali betul. Ini nolong anak. Mengecek lah bang. Lih lah kalau Korea sana. Kan Korea sebelah apa? Oh, baru kau ngalun Korea. Lah selesai mah. Mau si panjang wah. Mosi dek. Rena. Atau Ya Rena lah.
Enggak, Rena bang. Batu. Rena. Awak kau salah. Aku mana boleh pindik? Enggak. Isu ke ya? Pakai. Lawan aja. Mana makan tu ini lagi tak. Guys makan guys. Kan bang. Di mana? DM mana kau mah? Sih sama. Juga ada kawan-kawan ni. Susah. Go. Let's go. Yoru ni lah. Wih, kok ada sukrang sih makan itu? Lama ngekti. Sekarang sih apa? Sih lebih kalapa sih. Apa sih? Kan sarapan itu jago tadi kemarin. Pun yang kedua yang pindah tuh jago lihat. Enggak ada bang. If you die today, I will remember you forever. It has been an honor. Bang Bijan, ini masih ada bang. Drop. Oke. Maka jatan kemana? Tanggal 2 kok main. Kayak kabar bang. Scanning ahead. Teteh. Woi, mana tuh? Spike There, down there, B. here. Antak lah tiba di snowman lah. Last player standing. Belakang bang duduk Yang bang. kedua ni. Habis tu. One enemy remaining. Dia tu. Hearts race. Reyna! Damn! Even I couldn't keep up. Skin slow ah. Pantang tiga sniper lah. Bikin battle pass tu yang. Tak ada dah. Pak Tang tu ni balik buat tu dia ada buat low tu ah. Tahu sana, kanan. Baik. Saya dah. Tu yang pilan narang. Keep up. Tak salah, cepatlah. Scanning ahead. Dua, satu. Spike planted. Wah, Enemy mark. Right here. Okay, 110. One enemy remaining. Kanan. tak sosial. Last player standing. Dapat nice. This is less than ideal. Kalah. Kan nak buah yo. Karena wah masa skin dah. Tak efek mati. Ada tu tadi wah. Oh, dia masalah. Kan BL itu lan. You kan sudah makan yo. Tak ada lah. I'll find their cipher.
itu ada yang mengingatkan Pak. Ayo gue gede Bang. Woi, lo. Sniper. Lupuannya tuh baik. Coba. Go. Nice. Spike down. Attacker spawn. One enemy remaining. Ah, di mana spike down? Lah Itu kan belakang. Flawless. tahan ulti ya. Biar kau aja. Nak baik dah. Nanti. Wih, kau nak baik dah tukar Nanti. Tahu. Tahu. Capek lah. Itu dah lah ya. Apa tu ni ribuan? Pakai banyak apa? Dan Nio dah masukin tu. Yona itu kau suang aja ni. Wih. Angle-nya mantap. Walk up. One hit, hitter. 120 klop. Spike planted. One enemy remaining. Getting sight. Oh, Terakhir dia. Ambil JC, Jenai. Ambil dah. Ambil. Bunuh lah ulti Viper lah. Pado ulti Reina. wih, Guna ulti yang menggendong-gendong dia dah. Ready to stretch Sudah. your wings. Iya bang. bagi apa tu? Ulti. Ada lima dapat apa kau? Wih, elok lah. Oh, memang itu. Kalian. Saya. Walk up. Spike down A. Ini dah aktif dia swap kira dah kampret. Di set cek. One enemy remaining. Nanti ulti. Api itu. Dia lihat. Tadi. Abang, Tadi. Dan dia ada. makan abang lu. Cek saya. Oh, di lo. Main Sentinelnya harus setting kan. Nak bisa mengunyah. Bali duduk lagi. Edit. Hah? Kita makan. Makan tak? Betul lah. Enggak. Saya ada bang. Tahu. Wapik ni. Ini tak. Blocking sight. Spike planted. Lah pelan mah. Blocking sight. Naik low. Deploying drone. One enemy Think remaining. faster. 60 lah. 5. Scanning ahead. 65 bang. Last player standing. Sik. Woi.
Oh, itu dia. Gak bisa dong. Odin. Kok jauh. Lalu bego. Jangan tu jalan. Galer. Galeran. Itu cara. Smoke up. 61. Jongkok ah orang. Fire in the hole! Spike planted. Last player standing. Dia instrumen. Dua aja di sini. I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? Need a drop. Thanks. Revealing area. B check. You had your fun. Ngeri juga Spike biasa. planted. Semua dah selesai. Enough. Cutting their vision. Last player standing. Mana? Deh dah. Their lives are so Ada minus semua. Might as well give them to me. Take flight. Sampai lo. You want it? TP balik apa? Back dulu. Spike planted. One enemy remaining. Ada tadinya. Dia macam aku Tadi dia ambil. Bang. Ambil. Defuse the spike. Duel. Salah lah. Dia. No charges left. Salah kan salah. Stay alive. I want their life, not yours. Ada deko. Kau siapa bang ah? Oh, ada ulti ah. Gede tu. Tak dengar dah. Kau dari bawah tu kat ketek suara. Ada selesai. Cutting their vision. Raise there.
Iya. Jelek dia. Last player standing. One enemy remaining. Kan. Tuh, di situ. Asin tuh. Tagdiknya, kabinyo. Antik tak kaju dia. Kabi. Lewat mid saya. Spike planted. Tak nak dengan baskin orang lah. Blocking sight. A bow and arrow is old-fashioned. Sometimes old ways are best. Sabay tukang ah. Beli Adit. Kok balik? Yang lain safe ah? Bang, apa bang? Bang, simple. Kau silakan. Serip. Need a drop. Thanks. Lan, balik kecil lan. Tinggal lan. Enemies A. Getih dah. Bawah. Last player standing. Rena baru kau ulti kan lewat Spike step. planted. Tak apa bang. Awak sih pelik dia. Last round in the half. Use everything you have. We lose it anyway. Masuk lah tu. Balik Adit. Nope. Gara-gara. Kagawa. Kami. Pindah. Dan kaki indah lah. Maknanya membiak cik tau kan. I know exactly where you Blocking sight. Fire in the hole. Getting sight. Tak panik dah. No charges left. Spike planted. Last player standing. 40 kan. Kalma. Ah, saya. Switching Marah. sides. Coach Alex. Just let them try to catch me. Sebab lawak tu. Tang. Kok mana lu muncul notifnya gua aja. Jadi konser. Kabi lah. Saya info siap. Takkan ku biarkan kau menangis. Takkan ku biarkan kau terkikis. Ikut pada cek. Antek. Tuh. Boleh mo yan ah. Jok. Nice Jok. Last player standing. Spike down A. Belakang cek.
Sorry. Go na. Kaya ko second na. Dale bang. Dale pede awak. Wan ada balitan tu. Kan tidak apa mah. Berhenti. Scanning ahead. Dua kali bos dia. Enemy spotted B. Ekor kali ya. Sniper kita. Reloading. Reloading. Stealing sight. Smoke drop. Berami bang. Reloading. Enemy spotted B. Enemy spotted B. Last player standing. Spike down B. Babi kau. Kan dismiss wah. Wih, aku di comeback ah. I got your backs. Nonton pistol You know, bro. from the front. Boleh Dan. Mana? Dan. Need a drop. Thank you. Dan. andal. Dan. Pulang lah kalau manggil. Need a drop. Dan. Thanks. Bilang daru je ya. Yang ngecek lah tanya apa je. Itu. Reloading. Watching here. Mana? Duduk di bawah cek. Bawah mah kau. Komen lah, anak. Tak tahu nama. Night. Jet. No charges left. Right here. Antek ni klasik pak. One enemy remaining. That is cold. Teleport's ready. Remember, nobody's a hero when they're crying. Bentar mana? Need a drop. Thank you. Mayo. Gun here. Saya pernah di B. Panjang ni swingnya. Bang lihat, bagak ah. Enggak. Dari mid. Is that Oh, ada. Nah, tu. One enemy remaining. Tahu tu. Non. Last player standing. One plan dia. Spike down A. Dia teh di belakang kanan mau itu. Sana eh. Sana ya. Tak bisa nembak di situ ya. Bisa sih. Apa dia bantu pak ya tu? Show me where to go. Ini dia. Nah, taruh jangan nak. Itu lah. Wah, be orma dulu sih. revealing area? Okey, teman semua wah. No charges left. Maduk ke tembok pantai.
Cutting their vision. Enemy spotted B. Jahe, Tahu asli. gitu. Jahe. Udah Rena sekolah sih? Tadi ya. Reloading. Scanning ahead. Last player standing. Wow, amazing. Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. No, secret no. No. They are so dead. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tuhan, santai. Balik lah, di cypher boleh. Balik lah. Spike down A. Rena dari belakang. Ingin. Blocking sight. Rena dari belakang. There they are. Last player standing. Beautiful. Lah sofa. Thirty seconds left. Wait. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Kita sheriff lah nih. Nah. Santai. Oh, request aku awak cuba main bola nak. Merci. Dulu apa? Ala yang jok dong. Ah ya lah. Blocking sight. Ini 30. Gas. Pen. Fire in the hole! Carrier is killed. Spike down B. One enemy remaining. Charges left. Kanan. Plan. Outrun me? Di back lan. Apa? Kau masih dekat aku. Sorry. Only brought enough for me. Pasal Kau dah gol. push. Itu ah? Bunuh request. Lu anjing. Kak. Spike down B. One enemy remaining. Rong A biasanya. Last player standing. Timit je. Sampai senyatunya. Iya, main gua. Main kau jong, main serong main saya. Mau turun kalian. Toxin screen down. Inti.
bodoh ada kan. Clutch. Tak kira Rena. Kali susah main. Need a drop. Thank you. Keep up. Maju ya. Scanning ahead. Sniper. Di mana Pak? Belakang kok ya. Looking sih. Spike down. Attacker spawn. Oh kadang lepek. I know exactly where Shock dart. Reloading. Last player standing. Bentar bang. Aduh, ulti bajat deh. Match point. Need a drop. Parah tuh dua. Yang guardian kan. Need a drop. Alah. Gue kandalan. This is gonna be fun. Need a drop. Dah, Bang. Nowhere to run. Kanan Rena. Spike drop. Jongkok anjing terus ni. Last player standing. Not your best. Jongkok taruh. Defenders win. Ya, tak ada jatuh. Aman mah. Betul lah. Dua. Apple pie kau siapa kau? Mau bang? Wih. Padeh. Oh, sangkut padeh. Hai. Match found. Enggak. Pearl. Yes, I'm pumped. Padeh mah. Dah habis. Hah? Hah? Dah tu. Terlupa sini dah. Dah tambah lah. Tambah lah.
Maka. Ya. Makan dulu. Nako, tumpang mereka ni. Guess they're gunning for us, huh? Ni modo. It is what it is. Bye, bye. Udah nang gari ya. Step dia. Gue cuma dia kok. Sering dia loh. Dan B. Spike planted. Enggak, plan sih mah. Ayolah, sama mantul itu. Anjing. Kita udah cek. Boleh. Wih, nak mati. Last player standing. Mati sedikit. Which gun to pick this time? Beri gas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Bang. Tak ada. Abang simple. Mau serip dong. Can someone buy me? Who will I spot first? Ada lebih bos. Dulu ale B. Lah masuk bang, masuk bang. Alah masuk. Enemy B. Baru masuk. Drop in a smoke. Grenade. Spike planted. Dizzy's up top. Reloading. Someone's there. Reloading. Reloading. Right there. Reloading. Enemy B. limo. Up and away. Last player standing. Mati 110 aja. Snipernya low, one hit. Shame. Hah? Apa bu? Extending too many brain cells figuring Ada out. bayar tadi? Kopi. Overthinking is Kopi. just as bad as 3-3 tadi kan bu? Iya. Udah ya? Udah mati. Ayo let's go. Menang, let's go. Jangan aku mah. Kenyang. Rokok jangan alun. Oh ada balik trap. Jalan. Angkat dia bener lah.
Reloading. Oh, rotate. Hati. Di kanan. Spike down B. 80. 80 kalau. Mati gua. Keluar nak oleh. Last player standing. Sibal. Sibal de Sekia. Sibal Sekia. Control their choices. Sekian. Oh. Sangkut masih pakai jet awak tahan spasipan. Mana malah hilang yo. Mira. You're dead! Lepas. Enemy spotted. Lagi ulti itunya biar mati saya aku. Spike planted. Last player standing. 5. Irrelevant. Labara kepala tu. Pare. Kepala banyak. Placed. Blinding. Ada kepala banyak. Kaget 2 kali. 2 kali apa? Kecang banget. Rip them there. Blinding crack. Time to blow up that unit. Kalau yang Thailand. Ada. Di A banyak. Grenade. Masuk saja. Satchel up in there. Get out of here. Out of charges. Kita balik sih. Tinggal tulat. Kana hijau lagi hijau. 80-an sih. 30 seconds left. 1 SP. One enemy remaining. Spek drop. Spike down mid. Dari art. Takang wah. One more? Sorry, buddy, it's over. Drop in a smoke. This party's just begun. Ada witir lah. Can I get a drop? Sananya kecil ada. Pindah lah, skip lah. Request. Di. Di bawah bisa ke dah? They are so dead! B. Grenade! Oh, susah. Bomb buddy out. Low ya. Gun here. Si apa? Palu kan angkat.
Tinggal sini di B dah. Artnya udah yang jelek deh. Artnya bisa. Enemies. Dia. One enemy remaining. My ult ready. Oh, nice. Okay, done. My ult is ready. I need a weapon. Balian lah, Wak. Jangan ketik-ketik itu. Balian lah, Wak. Hei. Serius merang apa? Yang Z. Awak ni malah ngetik ah. Let's flush them out. Gol itu. Ikan itu saja jauh lah. Ni di B tu. Who's next? Info bang. Maju bang. Yoru belakang. One enemy remaining. Yoru hall. Spike down B. Satchel out. Satchel out. Hei. Ibu ni dulu. That one, right? Wah, kau hal lah mana? Kau ikut je macam tu. Their cipher knows too much. Kau dah tancuk lah dalam map kau loh. Bentar map. Bentar map. Tak tandon lah daripada Zabit. Alah, awak tanda-tanduan lah ni. Awak dah lihat tu. Kena awak PD call. Ya, itu yang bentar map cik orang tu. Alkohol tu situ mah itu macam nak situ. Are jol itu. Yuk lah. Ya, ya. Grenade! Blinding threat. Here comes him! Satchel out. Off your feet! Bomb buddy out. No peeking. Grenade! Up one of these. Yoru TP ke mana tu? Tak tahu. Kang. Mari ya. Ada ni tu. Mesti kau ada OP ya. You had your fun. Spike down A. Di situ kadonya. Ya. Ya. Ipadnya tak tahu dah. Nak. Situ satunya. Sabar. Eh, awak mutan lah. One enemy remaining. Last player standing. Never left. B akam tah. Flower. Elah. Ya, wah. Kasih. Balik dah OP. Awak ada BT ah. Nak OP dah? Ni tu. OP lah. Trauma lah. Now we wait. Dan. Ada. Sama flash kata langit ya. Ada kah B. Dia lewat dah. Oh. Ada Phoenix Shell tadi. Drop in a smoke. I know exactly. You're dead. One enemy remaining. Just tadi ada. Limit. Right there. Finding. Not ready yet. Dekat Bang Fadlan tu. Kaat ni tadi. Ya, nyak. Tu A lah. Kau A lah. Oh, Not aku ready tekan dah ada ke? Info dia. Can I get a drop? He says they're bullets. Thanks. Awak miskin ni Can I get a drop? Simple. Thanks. Dia ka A sama jadi tak? KA pak. Jadi. Kau pasien B kau. Cian
manis. Di. Aduh, 40. Udah. Udah. Bridge. Kalau trigger wallet Drop in a flash smoke. langsung. Ini dah. Udah. No beacon. Duo. Ini Okay. No more thorns. Thorns activated. Ada yang scope kan? Got him. Timo pante. Serta awak dulu sih. Sama barang. Spike planted. Nice. One enemy remaining. Sayang mah. Nyesal lo Enemy B. Gun here. Reloading. Kawan lo. Ziggy, friends of ours are not too friendly. Kayu. Could have a drop. Ini jamet. Tero Fabel. Magic kita sign. Macam Hypnotic Onyx dia tu nak. Kawan. Dolan. Sudah. Ada cik. Cik lain. Mati tak? Hack. Habis OP. Nya kasih kok. Flowers. No, P mah. Balik ya. One enemy remaining. Spike down A. Macam OP. I'm still here, amigo. Macam OP. Last round before the switch. Spend everything. Don't be cheap. Bang. Jangan balik lope. Awan aku OP dah. Kena gua jadi. Mah bang. Can I get a drop? Thanks. Oh ya, OP mah. Alci go OP mah. Can I get a drop? Thanks. Tapi They are so dead. Get him. Oh, sebabnya dia. Akang dit. Sudah gadang sini. 102 Cyber 99 Bridge. 2 orang low ya. Gotcha, fun. My turn. Bang itu orang Spike asli bang. planted. Saw you, Marsh. Reloading. One enemy remaining. 50 lah. Last player standing. Oke. Darah 50 lah. Get him, wingman. Tak sampai 50 ada. Alah, last round. There's my buddy. Dah bisa nyo defuse tu. tungguan sama. Apa kan? Mang, Switching sides. coba dia. Berapa nih? Ini tiga. Out of charges. Plastik di rak, teh. Banyak. Lebih ya. Tadi Out of charges. banyak di rak teh. Mana? Di rak B, me.
Hey, Let's make some chaos. Mei yang M-nya lu dan agak hang tag itu Mei. Udah. Kita kira mbak mau mantap. Semua ini Tagpo bang. Dropping smokes. That's Spike. Hey! Satchel out. Let's go. Satchel out. Spike planted. Thanks, Wings. Flash placed. Blinding. One enemy remaining. Ngetik lagi kau Yoru. Gun here. No one beats my firepower. I got this. kita kira mbak mau mantap. Flash placed. Blinding. Good hit. Duh. Dizzy's up top. Di arc ya. Di alik. Blow 'em up, bud. Grenade. Dropping smokes. Doors activated. Wingman's planted. Gih. Awak ada vandal. Spike sticky. I want to ease. Last player standing. Refreshing. Kiri. Makan. Masuk smoke-nya. Sial lah. Smoke aja bolong anjing lah. Sedang Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage. Biru. Kepalo ah. Masuk kanila po ay balo. Gila nih, pilih tadi lama. Jadi sniper. Main curang kelasnya. Satchel out. Satchel out. Grenade. Bomb buddy out. Wingman's gonna plant Spike. Kiri Yoru. Balik kanan. Blinding crack. Thanks, Wings. Masalah nak. Flashing. Sabar. Sampai lawan 3. Sampai lawan 2. Cukup cek. Iya po di arc. Oh, dan ding. One enemy remaining. Tempat balik. Itu hati bawah. Cari senjata. Nice. Let us see what they have planned for us this time. Can I get a drop? miss lu. Agak bele ya. Kurang lu ya. Betul ya. Tak tinggal tu ya. Ah, hujan tu lah kayu. Tuhan jalan ang kayu. Stop their breach before he stops us. Oke ya. There. Ah, Imatu. Dropping smoke. jadi linknya. Grenade. That's Spike, Wings. Bomb buddy out. Thanks, little man. Di tunnel di tower. Right there. Tower tadi. Di mana tuh? Ya teh. Keluar Satchel out. kanannya. Lah pindah. Oh, awak stun ya. Saya pernah nggak tahu di mana. Ya salah itu kan. Kau ada dua kok. One enemy remaining. No peeking. Bawah.
Saving OP ya. Saya tahu. Kiri lan, kiri. Kanan. My ult is ready. Damage drop. Boleh ya. Deh lah, coba lihat ya. Now we wait. Kalau POP lagi gawatnya. Phoenix. Kan ini kepala sampai MP6 nih. Kapan lu sampai 6? Awak Wall back. Ini kok di tembok. Lagi OP lagi. Gotcha. Ayo, Pindah ya. Itu TP. Gun here. Ult's ready. I see one. Grenade! Here comes it! Ngem kanan nih. Di hall ada sih ya. Spike down B. My turn. Get him. Last player standing. Last player standing. Never left. Oke, Bang. Duduk tuh. Dua-duanya. Situ di mana? Ini di link kita kira. I got the spike. One enemy remaining. Spike Kayaknya low ini planted. aja ya. Drop in a smoke. Di mana lah? Ini salah. Oh, ping ya. Bisa tuh. Ada saya ini. Ping dari ini ping ke pojok yang ping serang. Oh iya. Z. Akan Z di titik itu. Antak setting OP ya Right enggak? here. Diam. Biasalah. Biasalah, Bang. Drop in a smoke. Kalau Nio pakai clone Yoru tan 964. Right here. Tembak OP aja. Clutch. There's a name for this. Spesialis saving Oh, OP yeah. aja apa? Second-hand embarrassment. Match point. One last fight, Tunggu everyone. ya. We can do it. Game kanca. Ani dari ngecek ni cik dah banyak tak dari ngecek restoran dia. Ada setan. Who's next? Scoot, cuate. Reloading. Satchel out. Di up. Spike. Joke's over! You're Drop dead! spike. I got the spike. Satu dia balik. Phoenix. Sebab One enemy remaining. Three. Rush is ready. Attackers win. I see. Don't worry, friends. It hurts, but We have the club here. Yung rokok lu. kok lu. Apa? Nah, kok lo. Ini kara. Iya. Kalau tak frag tak.
Titik suruh apa? Pojok lo masuk kan. Masuk elek. Oh, kill banner kok. Match found. Imo jam le alam. Iya. Pas tuh. Letus ke emang kok? Ke portal-portal. Yang 3 side. Euro. Euro ah? Sisa Euro. Awak pakai Euro tuh Boleh di situ dong. pantang aja gituan mah. Itu caranya nyurah fake gitu aja kecan. Yoru mah Yoru aja gitu kan. Itu gunanya. Masalahnya kecan jadi itu udah pandai loh. Kok kalah salah Bang Adek lah. Itu yo nyo. Pajak kamarnya. Dan Lalu masuk lah itu, Pak. depan. Bos. Pik. Oh ya lah. Pancet. Pik. Capek. Oh ya. Deathmatch lah. Oh bisa. Lah lihat ya. Banyak chat dan lan. Baca tu cok. Alah 5 boleh dah cek bagus. Enggak. Ini apa tadi? Ndak cari barang packing. Oh. Malah saya yang petang lo. Belum. Oh, yang petang lain lo tuh. Ini banyak wah. Tajak. Tak ada ya kan. Kayak Untuk Hamas untuk apa bos? Packingnya bos? Ba Janus. Packing untuk Hamas atau Hamas kau Janus. Hamas? Awak untuk apa? Untuk Hamas. Hamas. Iran enggak perlu di packingan. Halo, Iran telah baik. Bos ke supply senjata. Tentu iyo Janus. Jati Janus. Perakitan Lampung bos. Ketam. Di apa? Di Cengkareng. Jadi Kamos. Hah? Kamos. Biarlah. Kok main Euro ya mah. Kau nak pandai kau main Euro ah. Ya. Mati satu lu. Ya orangnya ngiri ya. Kau salah. I can live up with papa. Oh no. Tekan ada Pak. Match found. Ares kau di Bali deh, Bang Diki cuman pandai Ares dari sini. Di Bali skin Ares. Split ah.
Reja. Yoru, aku Yoru nala dah. Ya. Ikan kau pandai. Hendak main biru kau tu. Dia mah Yoru, mah jadi mau Yoru dah weh. I'll fight anybody. Kan tidak jaga lah. Everybody. Kulit. Mana lo leh? Support salah. 2 sentinel, 2 smoker. Yang pede dan Ya, Yoru sih orang pick ah. Yoru. Split. Kajak tu kayak itu ah. Kojak. Oh, hujan tak hujan lah. Mata. Pak Rojak. Apik yang kau Fed. Fed mah. Encak, Yo Fed mah. encak Fed lah. Tak pandai Fed tu doh. Patlan kau. Fatlat. Kayak pijat. Salah orang. Gua sial dah. Yorunya ada kawan nak. Ada rest nak. Dah. Dia ada rest. Dia ada rest kedua. Kau jauh game. I've always wanted to try. Nak jauh game mode, jauh game boot. Don't mind if I just eat some gigs. Sistem dari saya. Short, apa lah, ghost bandit lah. Jaga statik lah. I need a drop. I need a drop. I need a drop. Oh, pakai cik tu gua. Yo. Tiket tu apa salah tiket mana lah. Buat apa ni Time to tanah? jump. Got the spike. Hai. Shadows traveling. Fall back. Dari kiri kaki ini tu. Kayak ni lock fallback tu. Ada hit lah. One enemy remaining. Hai. Masa pisau aja. Oh iyalah jalan. Sorry Jo, nyampah Jo, 25. Dah ada dah. Biasa aja. Hah? Betul-betul main lag. Cutting through. Oi. Siap. Tu kembali dah. Memang dua ada shot kau. Oh, kabe. Ka. Dua di B. Dua di B. Flash 1, 2, 3, flash. Spike. Dia Time to jump. di ben ada. 60. Set. 2 di apa? Di heaven. Planted the spike. Kau lah sinan gecko tu. 30 clock. Fake Itu dari teleport. flank. Last player standing. Dah masih dua. Quick aim, Zenfire. Let's not complicate it. Malah pantai ya gua. I need a drop.
Gua sudah tinggi gua. Cutting through. Reloading. Grabber! Going out. Fake teleport. Stealing sight. Spike drop. Decoy. Blinding! I got the spike. Done here. Spike drop. Time to jump. Flash out! Reload. 138. Burn. Last player standing. Pasti lelah jangan sabar lo. Keep hunting them down. Gimana ya pantas. Oke gua. Baik. Baiklah. Stun. Blasting! Flash out! Kiri. 160 lah. Dia 130 balik. Reloading. Last player standing. Spike down A. Kiri kan. Tinompul lah baca tu. Come on! Get me in the line of fire. Skill Yoru ni. Saya cari. Tapi tadi baik. Oh. Kau baik tak? Sangat-sangat Baik tadi. tak sama kuat dah. Ekonomi dah. Kau masih bisa bayar di sini. Tak pasti bayar juga. Redik anjing. Titik 5 lah. Ya. Last player standing. Oh nama dah reset nama. You will not kill my ally. The dimensional fabric here is thick. I'll tear through. Perlu pertaruh tu testing. Bawa stun lah. Time to jump. I've done more with less. Keep fighting. Decoy. Concussing! Blinding! Cover going out. Cutting through. Sangat adalah sebut. Kita di tower kayak. Persenan. Shadows traveling. 3 out of 5. Evan masih ada cek ya? Spike planted. Tag. One enemy You're remaining. done. My ult's ready. Didit low 5 dah. Last player standing.
Blend dalam. Aduh blend. Blinding. Elbow. Cover going out. Eh, Clutch. tidak. Survived obliteration. I will survive them. Ayo. Time out. Oh, ada ulti ya? Oh, ada ulti. Enggak salah, Bang. Oh, ada ulti loh. Try not to Ulti, die. oh. Banyak gayang way gayang lir jet. Kosong. Elbow kosong. Fake teleport. Time to jump. Kan delay. Kosong set kosong. Siramnya ada siap. 80 RMP. Last player standing. Sorry. Kanan ya. These new friends of ours are not too friendly. Spike. Drop the spike. Anjing. 135 Sage. Saya. Away. Sage heal dia cooldown ya. Udah siap. Sage killed. Shadows. My ult's ready. B. Flash out. Teleport's ready. Spike planted. Ada delay. So got. Masih bisa delay ya. Cover Ada going ulti out. bridge. Bokong, flank. Blinding. One enemy remaining. Clearing out. Crispy. Hai, Take their guns. Vite. kan. Trust me, they'll know. Tom panas. Tom. Ayo, 66. I'm ready. Pasok. Trevor. Nggak berhasil dari tadi lah. Flash out. Sudah. Time to jump. Lucian set ah. Cover going out. Dekat cek. Reloading. Reloading. Blinding.
Set dah. Lu ah. Shadows Done traveling. here. Tunggu. 55. Bro, menungguin coba tu. One enemy remaining. OP direct. Salah. Tak bro. Defend. I need a drop. They will make mistakes. Thanks. When they do, take advantage. Sabar cuk nak habis nak. Tahu ya. Mid lah. Itu masih ada VT boleh Cutting open. through. Okay. I'm looking. No. Get out of my way! Push. Decoy. Push ya. Hai. Here. Hai. Ada siwar. Ada siwar. Oh, flash. You will not kill my allies! Here. Ante. The angel's dead. Flash out. Concussing. Reloading. Blinding. Oke kak. Blasting. Last player standing. Di B dulu ya. Ada tahun sebelah. 30 seconds left. Planted the spike. Cage triggered. Tungguan deh. Strike at their weak points. If one link breaks, the rest will follow. Hit them fast, hit them hard. Cutting through. Spike drop. I have retrieved the spike. Decoy. Oh yeah! Let's get it. Monster on the loose! Reloading. Lah blind dulu itu. Dia satu titik balik dulu. Clearing out. Our carrier's dead. Spike down A. Last player standing. Flawless. Alah blindnya tu. Mati kau. Last round in the half. Spend your money now. There's no bank in hell. There's no bank in hell. I need a drop. Harus balik. I need a drop. Thanks. Pick lah. Drop pick. Time to jump. Concussing. Decoy. Berapa sebentar? Jauh lah. Ikon lah. Ulti ya.
Cutting through. Don't get it. Tuh. Oh, ada PB ya? Heaven-nya ada ya? Portal closed. Turun Rena masuk. Our spike carrier is dead. Spike down B. One enemy remaining. You had your fun. My turn. Dit, belakang dit. Balik. Belakang dit Mako. Bawah terus. 30 seconds left. One enemy remaining. Belakang gua tuh di spare ya. Tuh ada belakang dia. Switching Belakang sides. dit. Typing muta kau pas banget. Kalau tatap di B di mana dah? Hah? Dia bisa nampalan nih salah lawan Dinep kalau yang dari dari B. Pas. Ini Teva. Hah? Ini Teva. Lupa. Kanan lompe. Pas. Ya Tuhan dia anjing. Jadi letak kamera kau nak lah. Tolong trap. Time to jump. Destroyed. Berapa hancur kita aja? Berapa saya? Apa? Ya, 8 Idiot. Maju. Nice. Spike planted. Anon ya. Last player standing. Apa lu? I'm not getting the message. Leave it to me. I'll rough them up. Pick Jan. Semua kan dakek kawan. Tak baik kau salah. Pick si Luzan. Pick Luzan. Kau baru main dit. Kau baru smoke gitu. I'll cut. Mulai lah. Apa stun lah? Awak main Cutting through. Ada. Enemy A. Tak main dit. Udah maju ya. Reloading. Spike down A. Time to jump. Awak di side dah. Balik lah. Nanti kecil. Naik. Nanti. Dia Last pencet. player standing. Tahu tetangga. Oh, pek dia lah. You're not being shot at. You're doing something wrong. Pek 3 lah. Dia kanan lah. Out of charges. Ni orang combo tu pak. Betul tu orang. Jump. Cutting through. Kau. Biar. Cutting through. Lihat. Masih ada di main. Mid. Kan.
Careful now. My camera is destroyed. Regrip Pak. Nanti orangnya Stealing sight. Weak. Dia mana cek dia? Spike planted. You lose. Dia mana cek? Jet. Flash out. Right there. One enemy remaining. Elbow. Last player standing. Karate limo. Come on, come on. Come on, radio. Mahal. Wih, bobo. Zenfire, let's not complicate it. Time to jump. Pick Zat. Tak awak pick awak. Kalau ambil pick. Trevor. Aduh. Iya. Oh dia kan tipu. Stealing sight. Spike planted. Saya jongkok anjing. Defend cek. One enemy remaining. Defend. My ultimate. Last player standing. Teleport's ready. Ramona. Tinggal lagi mati kita. Mana awak galak? Awak galak diri seorang ah. Yo kami jangan. Ini orang. Nah, pas tuh. Pick. Pick. Gak ada yang ni tak nak pick dah. Dia seorang. Dia pick. Time to jump. Begins. Terminus. My Nah. ult is ready. Alah. Ya Allah. Oh yeah! Monster on the loose! My ult's ready. Blinding. Klik miss. Terus jatuh. Ketan saja. Tak. Tripwire destroyed. Dua-dua, kedua-dua. One enemy remaining. Spike planted. Saya. Tanya sudah. Last player standing. Mako, pesta tak panjang tu. Ulti pada tu sih, banyak ulti. Match point. Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. They are so dead. Here. It begins. Cutting through. Dia Aduh. Tak itu.
Anyone else? My ult. I'll handle You will this. not kill my ally. Oh, dia nak. I'm back. Dia nak. Oh, I'm enjoying this. Spike down A. Rem heaven kau dulu kayaknya. One enemy remaining. Flash out. Blinding. Last player standing. Pula. Kalek ulti didit. Ya. Awak lah terlanjur terbuka ulti wak ni. 30 seconds left. Hah? Satu buka kan wak ulti. Nggak, awak lah buka saya ulti, baru bang ulti. Itu tabang lo wak di. Belambin wak. Oh iya. Attackers win. EZ deh. Aduh penting. Anu main MVP. MVP. Kan ada Chen kan? Tak tahu. Nah, Itu nak. kalau kalah MVP itu. Wih, masuk. Riu. Itu tak map Euro doh coba. Saya lihat. Iya itu apa bang? Kegunaannya apa bang? Sekajak. Ya, Sekajak, men. tim buat nak booster, dah Alfire dah. Match Oi, found. Alfaya kau tadi lama ngata. Ala jatuh ke tak boleh malih. Kan crasher tadi tu. MVP crasher dia. Heaven. Pinik. Pun bisa pinik. Panik ya. Seharian kau main duelis anjing. Dia pagi ya main. Dia awak kau. Ireng. Jauh ya. Pick guys. Berdebar. Wih, vet sih. Woi, ini warna yang ditunggu-tunggu. Guys. El Nino Paling lari sih kau nyolan. Mati pertama taruh itu. Bagi space awak. Lawan ke slot. Emang iya kayu. Nggak ada bang, Yoru tadi mau ditulis ya. Ituan kok. Kusuk na yung mga Rio bang. Makanya pick jok yang jok ni. Iya. Tak perlu, tak ada smoker nak salah, tak ada. Dia nak Ya, salah. nak ada. Betul. Biar awak yang kata-kata. Awak dia pick. Soalnya Awak dia pick punya. Tak perlu ke MM loh. tak ada. Saginya. Tak sagi dapai ke tu. Itu sagi lapai. Tapai. Sagi tapai. Let me get this straight. Tapai yo mah. Earth's only defense and we still pay for the Di mana road. kau tahu? Batam. Go, go, go. Black market. Pick me up. Garasnya lapeh yo, awak dia terhadap saya. That's a good spot. Careful now. Dah. Teleport's ready. Dah. Pas. Cheers. Được không?
Kuncian trap pak. Apa? Masuk ah. Susah. Spike planted. Hoi. One enemy remaining. Mantap, like gila guys, macam yang gila kata. I'm out of here. Kau bungkus lah tu. Jangan tu, aduh tu jawab. Apa le? I'm out of here. Apa tu? Tak bang dah. Tu udah jawab. No. Mau bobo ya. That Macam works. slap kau. Tu aja play Samsung tu je. Wah, Anjay. Teleport's ready. Tak pandai dah lah hoki tadi tu jalan. 2 kali hoki balik tak kau. That's not ready. Pakai apa ke? I win again. Kena one step. No peeking. Dead. Spike planted. Kenapa dia low kau? One enemy remaining. Baju. Sorry bos. Minta ah. Entah. Boleh ah. We good. We good. Lihat lah menipis lah. Tak awak menipis apa? Ya awak dia sikit lah mah. Saya dot low mah. Ini dah slow. Tadi cek lah. Kijan. Ambil pun. Janus. Tak gos Janus. Awak tahu lagi apa dia majok. Alut. Ambil ulti. Go, go, Tak sih. go. Pak ni jatuh ikut. My ult's not ready. Again. Tak jatuh ikut. I can't use that. Kepala. Satu ada Gotta ikon. go. I can't use that. Drop in a Satu scoop. ikon. I'm out of here. Scanning ahead. Careful now. Watch your eyes. No peeking. Itu saya sampai apa ni? Teleport's ready. Spike planted. Lima. Nak ada info dah. Under ada. Last player standing. Oh, Gaduh sudah dia buka suara. bonus. Revealing area. Nanti. Tapi satu lagi ya, anjir babi. Find to be kiss line. Kick him. Go, go. Go, go, go. Apa lah mana dia tentu mana dia tu lah. Does anyone have funds? Merci. I'm out of here. That's a good spot. I suggest you move. Balik kali ah. Yeah. No peeking. Oi, asli nak pandai nembak dia dah. Kabi cek. One enemy Kabi. remaining.
Spike down C. Mana kabur kau jadi kau? Right here. Ah, mana kau? Careful now. Kamu kau jalan mana? Pak kau jalan mah. Let us Okay, see what here they we have go. planned for us this time. Gotta go. Does anyone have funds? Merci. I'm saving. Merci. Lagi tu je. Dulu sih lah. That works. I'm too far. Teleport's ready. Reloading. Enemy spotted. Mid. Ada sebelah cek. Reloading. Deploying drone. Anjir persamaan nak. Kami kan. Here. Drop in a smoke. Here. Catch. Here we go. Dah di situ masih ada. Here. Spike down A. One enemy remaining. Last player standing. Ya, yang main saja kau lupa. Not ready yet. Revealing area. Pandem. Dan Anak dulu tembakan wak apa kok? Smoke mo dia je. 30 seconds left. Spike planted. Ayo. Revealing area. My ult is ready. Oh, ready. My ult is ready. Go, go, go. They are so dead. A gift. Leave them no escape. di out ah. Mana tu clear lah. Boy, I'm pissed. One enemy remaining. Jatuh. Tak. I'm out of here. Dari mana? Mah. Ah, di tagak. Got here. Ah, pakai kau. Tak boleh oke. That's a Gue dia tadi ulti dah kan lawan. Menyebalkan. That's not ready. Does anyone have funds? Sorti cek. Merci. Kasih war ada ya? 3 orang. Mbak, alah kok. Kau berdua kan gua nak angkat main, Mbak. Flash. Depan tiga. Si Bagio. Back like I never left. Spike down A. Belum ya.
Last player standing. Ano niyan, no? Gotta go. I'm out of here. Spike planted. You are Dari powerless. dari window. Can't use it. Aja main ini orang mana? Ano to? Ato na minis dia. Ya ako. My quiver is never full. Go, go, go. Tapi kan? Daw sige, sabi na ba bali. That works. Huh? Teleport's ready. Enemy spotted. Met. No peeking. Satu. Kayo satu. Enemy C. I suggest you move. I'm out of here. Gun. This way. Go, go, go. Reloading. Aspek ah. Nambia. Kaan yun. Salahan mo Gotta sila. go. Gotta go. One enemy Go, remaining. go, go. Spike down Open. A. Plus. Spike Good. A. Jagoan suspect na eh. Tapi dari long. Longan rin sila. Gotta go. 30 seconds left. Have one of these. Hindi ano, Pip? Ang kampa ah. Ito ko lang. Get ready. I go fast. Go, go, go. Tak menembak Pak dah. Sumpah. Pwede serius lagi. Hah? Serius lagi. Mangkil nak pakai serius lah. Teleport's ready. I'm out of here. That's not ready. Mana? A gift. Gotta go. Enemy mid. Back up. Go, go, go. Sibar. Gun here. Spike down A. Di mana, Mak? Sak. Keduanya. Surang atau ya? One enemy remaining. Teleport's ready. Flawless. Bravo! You all did beautifully. Oke, let's gitu dari lang. Oke, gitu dari lang. I'm out of here. That's a good spot. Teleport's ready. Spike down C. Nge-whiff pan. Tek nge-whiff kon.
Buruk ay mau sore kok. Wah, udah sore tadi. Enggak fokus saya. Target down. One enemy remaining. Bisa kabi. Flash. Kabi. Watan. Shock down. Maju. Scanning ahead. Waduh lagi. Deploying drone. Apakah ini bisa respon? Halo. Ini spek di Tikul aja. Di mana? Didit. Dua. Halo, Bang. Spike planted. Kamu ada tempat Didit ah. Apa tuh? Kamas ya, Bang? Aduh hilang. Betul loh. Aduh hit. Kalau capek, Saya 28 nya. Last player standing. masih dikit ya. Tak tahu awak sedang main Valorant nah. Ya, tadi sudah ada DS. Awak tunggu di DS tadi nah tiba-tiba. Gitu. Kena apa? Kena ninja lah dek. Kan ninja sebelum mulai, Wak. Dan Tak ada mabar aku kok masih badak je lah. Awak lah legend. Tak ada main kau lah. Malam lah kau. Awak masih di warnet lah. tolong dong. Anjay anak warnet. Nah, dah lah. Does anyone have Orbe. Nah mantap-mantap spek komputer warnet itu dit. Baik, Bang. Ya, Lah. tak mah. Teleport's ready. Jadilah main game. Gila. Yalah lanjut lah lu. Berami lah. Iya, Bang, ya, Bang. Bang apa tu lu? Follow lu. Ade. Beko malam lah kau mabar, Wak. Nah, hero One ini. enemy remaining. Spike down. Mage baru tu ya. That's not ready. Lagi baru tu main klasikal lu. I am sorry. We could not work. Last round before the switch. Lanjut lah lu. Jadi, Bang. Main gua. Ya, Bang. Oke, Bang. Yuk sisi seorang. A gift. Kita bilang pandal cia. Pandal bisa. Pangangin orang mah. That's not ready. Banyak ka ah. Revealing area. You are powerless. Cuma tuh. Pandal wah. Spike planted. Reload him. No, you don't. Enemy tag. Bisa. One enemy remaining. Missing. Shot dart. Careful now. Itu belakang. Player standing. Lah nampak ujung pistol itu. Switching sides. Gotta go. Grenade. Clock ticking. Pick me up. Careful now. That works. Zan minta frenzy kan? Ush. Dah. Spek dah. Baik. Who will I spot first? On my mark. Very bola. Drop in a smoke. Belakang. Here. Garas. P8 pagi Daniel. Parfait.
backside. Dua backside. One enemy remaining. Nice one. Alah tembak tu. Tahu lah. Dia kan naik dah. Itu. Awak selama jalan tadi kena sana ke kapal lo ada tadi. A gift. Kamar kau, ya kamar kau. Tadi lihat. Jalan. Jalan. Senyum nunggu Joyski sini. Awak belu SK. That's a good spot. Don't hold back. That works. Cutting. Kanan. Woi. Shotgun. Ni nak kanai dah. Miss juga. Pak. Awak pakai apa lah? Kasih rokaannya. Oke bentong dah. Phantom aja dia. Pen B. I don't think so. Bentong lah. Kanan. Teleport's ready. Kedua ni. Scanning ahead. Cek tu. Iya. Belakang cek. Risiko di link cek, di mid cek. Enemy spotted. Me. One enemy remaining. Mid. Oh sedompetnya mana dia? Belakang mana dia? PSG. Isong keluar. Tak jadi ai buat tadi tu. Tak ada di tangan. Chamber. Ya, gila kawan dia. Oi. Ini wak cuma. Oh, saya itu lah. Go, go, go! Ba awak main kau anjing. Lawan SG wajah tu je itu. Bagi aja. Duduk stinger. Revealing area. A gift. Boleh lah. Pardon, monsieur. 29 nya. Ada yang push belakang. One enemy remaining. Tak tahu dah. Tinggi je. Nice. Match point. Awak tak kaji lah mas. Aduh push. Push. Push again. Ya lihat. Dia nyicil SC lah. That's a good spot. Tetap ada. Orang dah bisa pick window tu. Windows. Ada apa tu? Smoke Windows ya. Dia dah sah. Belakang. Spike down. C. Dah mati lah. Last player standing. Kaji wak. Komat tua. Tiga kan cie. Aku yang nampak siapanya. Smoke tu. Kaki cik tu. Kaki geret siapa kau? Jadi Smoke. I have the sight. Nanti. Jokok patek. Satu. Semidi kah? Ada tahu kawan-kawan nak kayu tahu. Thank you! Go! Yep, Ada ulti lah. I'm out of here! Kembalian orang. Buat pakai stinger ya. That works. Ada ulti. Kembalian orang satu. Go! Bela pakai stinger. Dah kan make wak sekejap. Go! Itu mah.
Tunggu recon dit. Revealing area. I can't use that. Karena itu sahid tuh pantai ya. Down. I can't use that. Embarrassing. Careful now. Kayak bih ya. Itu abidang. They are so dead. One enemy remaining. Lo tuh. Awak tembak, flash dah, flash dah. Last player Wah standing. lo ah, 135. Throwing. Pak kok nak jadi memplan tuh pertanyaan Pak. Tombol hamster harus Ready. Oh mantap lah alasan nama. Itulah betul-betul tadi ini. Tujuannya main MVP. I'm out of here. I'm out of here. Tinggal Lira. Jogoin Moira. Go, go, go. Akan flash deh. Go, go, go. Bakal I'm too far. kali ini sampai kawan nak di long tu kironya ledo. Backside dulu. Backside. Nice. Ini ban. One enemy remaining. Ban lah. Spike down A. Pantai dia option. Kiri luar. I got the spike. Bisa masang yang sana sampai ke tu lah oi. Last player standing. I have the spike. Lama game cek kau. Please stay alive. I hate making new friends. I'm out of here. Dating, main. Mau kena comeback kok mau di Paper Rex. 2-3. Request one. Pangok siya ako. Wah, tuh. Ready. Lagi. Smoke window boleh silan. That's a good spot. No peeking. 67 I kayo. can't use that. Kamu pun yang ada. Kamu smoke window dan Scanning lah. ahead. Kamu kan ya. Press lah. Open. Spike's down. Spike down mid. Hey, Last player standing. that's the spike. Kedua di cirit. Lakit dit. Tapi bilang gue. Darat. Nanti. Dia bilang nanti kena oke. One downside to being immortal. I can't play dead. Qual è la lì da vanilletto? Peron lah. Kok berang dok. Coach Alex kau. Patah menjadi kesalik. Kan wah. Gotta go. Awak salah. Yo mah. Ini yo mah. Scanning ahead. Dua dia. You will not kill my allies. Drop in a smoke. That works. Backside dah. I suggest you move. Adieu. Buka lah zona tu. Excusez-moi. One enemy remaining. Last player standing. Dia biar tap.
You are powerless. Kayaknya ngetap. Sabar. Teleport's ready. Panik gitu ah. Kaca. Nice. Attackers win. This was fun. We should do it again. Paniknya gua deh. Game mah gua santau kok. Kok simpel ada cek le silver 3 kok sih aku. Beda tuh. Iya semua. Yos. Ah, offline ya. Tengkok tu Jan tu mah. Janus tu mah. Tu chat. Akun lama mah. Masih Tak mau tukar namor. Tak pandai tukar namor. STK masih Zan ada. Masih. Itu. Tak mau tukar. Lo kecil. Match found. Warap, wih. Ini kawan. Pacet ya lalu balik. Dia pulang gitu kan. Lalu balik. Bocah ni. Tibu aku nak di anu juga datang di bronze. Ya. Karena dijual. Aduh, kok merangnya le. Ini masih dijual tuh tolong dijago kan gitu. Aduh, doh. Kalau dijual tuh terserah jual ke mana. Kali dia agak. Namu nak dititip. Kok dia dititip anak-anak aduh. Kan iya orang. Makanya dijual. Euro ah. Aja. Guys. Weh. Awak pakai omen. Nah, ada ten soal. Di gedung ten soal. Susah nih sektor nak. Vet lama sih. Paudi vet tu salah. Iya, ada itu. Yang percaya, yang bisa sih bang. Pakai euro. Oh, low end gua mah. Euro. Pato biru cik merah. Gojo satu rumah. Puja Vice-nya. Flexing. Take the right choice, even if it calls for sacrifice. I need a drop. Sir, Apa kok attacker kok? Oh enggak. Wah, surang wak dia. Ini mah berat begini nih. Kau makan tangan yatim kau baca gue Nas. Angan bang teh. Dona dia sampiang ah. Iya sampiang ah. Teh. Kalau pe. Ada orang mana siapa ambil Anis? Nama kira kan. Datang dia lah. Nice. Dia mana lu nice tadi one tap lah. Tuh. Nice. Nice dah. Terawat 5 ya. Nice. Iya. Weh. Nyerotet. Nice dah. Kalah juga kan. There. Nice dah.
One enemy remaining. Gun here. 30 seconds left. Nice. Aja tembak nyo, wala na doon lawan nagkewa. Siap. Apa sudah kalah? Mana? Mahal sekali bang apa? Awak pakai safety apa? Oh ha. Apa ada util projectil wa ala campan ini rumah. Satu irang ini rumah. Itu ya. To blow something up. Siapa ada? Tak tahu sial kalau. Ada jadian juga. Grenade! Kamera taken out. Go get him. Berdua. Boom. Boom. Where are you? Fake teleport. Apa dia? Shadows traveling. Lebih. Eager to land. Jangan main Spike Enemy planted. spotted. Shotgun lo dia. Lah yang baca tadi kok. Kanan, pojok. Balik box. One enemy remaining. Di tu. Low. Reload. Pojok. Turun. Low. Thanks. Good try, idiots. Tidak balik lagi. Gun here. Their teeth will chatter in the cold and dark. Tidak. Yan. Memang penyagaan tu orang. Kalau awak pakai je kan ada minta ni. Dia. Iya sih. Sama juga. Oh, flash with orang. Reza Palestino. Grenade! Bomb buddy out. Deal with my car. Thank you. Sofanya di elbow. Damage-nya kanan 70 ya. Hey, Gate-nya low. One enemy remaining. Spike down A. Ngompe. Kawan lah. where are you? Sebut dah sini. Dua puluh dah. Protocol appreciates your continued compliance. Look at Ya, them. bodoh. Pale and sweaty. Mahasiswa ya. Can I get a job? Thanks. Mengajar siswa. I'll handle this. Di mid ada. Mid. Bomb buddy out. Time to jump. Mid ke bang? Here. Kelihatan je. Mid. Balik.
TP ya? Satchel out. Satchel out. Saya dah cepat balik dah. Wih, fuck lah. Timit cek. Tendo. Cek, mid cek. Tak ada damage cik Allah dah. Last player standing. 80 ya. Apa nek ah? Besok lah. Mana dia? Mengerti tak dia? One enemy remaining. Dah tahu lah ajar tu kata ramai. 30 seconds left. I'll find you. Lera. Bring them down. Bring them down. Blood. Did they really think they could scare me? Ini boleh tu je lah. Tadi tahu mana. Kadang-kadang ada save. Can I get a drop? Protes saya. Tak tarik cik mid cik ronde Tak usah buat dah. Thanks. 7,400 tu ah. Tapi dia sama minta tahu ni dah menghasilkan. Tak ada guna dah. Teşekkürler. Thank you. Where are you? Cik ah. Pop. Reloading. Oh, wave wah. Nembak orang yang sangat lapik ah dah. Ah, panjang ah. My ult's ready. Hanya lapik ah. Grenade. Here comes it. Pep. Cutting through. Over here. Mid dia. Spike planted. One enemy remaining. Tati Bo bisa jadi. Fake teleport. Guys. Last player standing. Guys. Betul lah. Good try. Back soon. Yeah. Anjay. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Apa je dong dia tak? Phantom tu salah. Can I get a drop? Wih. Cik. Semangat hidup. Kamu ada semangat. Lihat. Kalau dia teriak, oh iyalah. Mati kan. Cik awak kaki awak tembak ah. Apaan? Tak balik pagi tadi Get main out of my ah. way. Jam. Memang semuanya ada masalah. Baru buka ulti. I'll find you. Grenade. Sudah terbayar pak. Bring them down. I'll get him. Passing ah. Spike down A. Pasal 20 Adit. Jet 10. Satchel out. Low. One enemy remaining. Jet low. Satchel out. Kompe. Strike terus There. Strike terus. Itulah. Ada setting lah, ini setting lemah. OP sih kau. OP itu. 30 seconds left. Muta itu. Low. Atas tinja ke apa ya?
I don't care if there are 5 of them or 50 of them. Let's go. Sama ke? Lagi. Bukan. Request ball. Can I get a drop? Thanks. Dah lah dikas ah. Sorry. Deng, santai aja. Time to work. Ya. Ano doon? Yung si Adobe Res-nya. I'll handle this. Here. Many enemies, B. Careful here. Decoy. Ka A nya bang. Main dah. Pulang lagi. Bantuin nang balik sumpah. You thought you were safe. Enemy mid. Seconds left. One enemy remaining. Low. Spike down mid. Bring them down. Dito tarakit na. 10 seconds left. We'll catch them. Saya jadi tumbal proyek. I need this. My thanks. Saya pancingan ke lawan dulu. Teori toksik. Halo di B. Fire in the hole! Pantas pasti. Aduh, main sini dalam. Deh. Pakai judge lah. Nowhere to run. Okay. Nice lah. Punya di dalam tuh tipis banget. Spike planted. Penyusup jari-jari ya lah. Decoy. Time to jump. Bring them down. I'll find you. Ding. Take hold. Halo. Or die! Last player standing. Ini di gompet. Tanto lah kau. Bisa tadi lah kau. Remember, what Masih di gompet. Tawa sa dolam. Mungkin kan. Pijat. Dia kalau sampai di pasti aja kan. Masih di gompet berjalan. Pas nge-plan tadi tuh. Ni sebelum kau gawe chip hentomnya mundur ya tadi kan. Berhenti ya. Euro mahal loh alat dan tulisnya. Kira kan ya gitu. Di gompet. Kau cek di link cek, link tidit. Main ada ya. Yes. Nice. Satchel out. Satchel out.
Wah ya. Last player standing. One enemy remaining. Bomb buddy out. Balik dari sini. Timing. Timing. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Barangkali wa adjust monitor wa. Teori ganti crosshair. Tiga satu. Spike planted. Di sudut ada ya. Get him. Tiga-tiganya. Last player standing. Offense on it. Pandai kah? Kanan lupa. Ke kiri. Mesti. Pantai Sutrisno kok mah. Sumi siapa? Bagus lucu. Agak jadi loser kan. Itu teori toksik tadi tuh. Konflik Iya. semangat kan. Emang tuh ada jawabannya malah. Iya. Semangat lawannya itu. Celek tangannya dit. Rusak. Bring them down. Bring them down. Go get him. Satchel out. Wonderful kill. Spike planted. There. Satchel out. Bau. Last player standing. Pung. Next. My ult's ready. Grenade! Pusing kagak. Buka semangat lawan gua. Anjay. Last round in the half. Spend everything. Hoarding money is useless now. Mari yang hidat. Mari yang guys. Maju yang lo. Mas tak lima kok. Enggak. Ini makan gitu. Grenade! Satu 20 pas. Tinggi. Out of charges. Kelasnya naik tadi itu kan. Lan. Get out of my way! My ultimate is ready. Got him. Sabar sudah. Here comes the party! Satchel out. Satchel out. Kakang Dit. Pantai kalah dan buat frag. Oh ya, dia buat frag lah. Ya. Lan. Pasnya low ya.
Adapt or die! 30 seconds left. Fire in the hole! Caught one. Tripwire destroyed. Cage triggered. Nightmare take them! Spike planted. One dead. One enemy remaining. Dalam. Spike is Switching sides. I find them. I kill them. Simple as that. I find them. Romeo yang wansui. Let me find you again. Satchel out. Find you. Antek lah. Bring them down. Decoy. Respect jiwa mah. Tuh. Time to jump. Enemy B. Here. Planted the spike. You're done. Tuh. Anjing tuh. Last player standing. Belakang. Tidak. Bang cek. One enemy remaining. Cage trigger. Wih, belakang. Bingung. Bingung. Sama-sama. They can't begin to Oh, agih kepagagihan wa dan ni mo ko. Weapon here. Terima kasih. Main tadi ada. Asli awak nampak dia. Orang meloncek ya dah. Langsung kali pang cek. Wah, antek. Something gitu mah. Tahu nak? Wah anjing, makasih bang. Satchel out. Satchel out. Antek. Antek. Gun here. Dead. Ya dah. Gun here. Cutting through. Decoy. Time to jump. One enemy No remaining. chance. Itu tengok main dah. Kan saya lihat entry Asyoru. Tak tahu awak di Yoru je tadi paknya. Hah? Iko di Yoru tadi. Layar awak dia. Kan edit saya lihat main. Tak, awak boleh chat. Nanti crosshair lihat. Pada sama jurior kok lagi pakai itu. Anjang. Here.
Someone is A. Santai. Boleh kan itu. Ya, nambe. Ini untuk mantap. Mark 3. Enemy A. Lawan dikit bro. Cover going 30 out. seconds left. Dua di mid apa dah? Last player standing. Oke, Spike 70. down B. Nanti. Pick something nice to kill zombies. It's the least we can do. Kalau namanya orc yang wah rambah apa backland itu anjay. Mana kita? Dan. Kemana? Dadik lah. Phantom lah. I need a Lah, drop. lah. Thanks. Awak cikgu ya dah, ambil online tak? Kamu bisa kamu. Enggak, maksudnya tuh Iya dah. kami up deh. Deh. Hotline mana? Bayaran. Dah. Bukan elbow ya. Elbow ah. Oke, blend. Lalu kita Apa blend? Out. Dia tembok ya. Biasanya ada. Ada celah dan di dalam box. dalam safe tuh. Boleh box. One enemy remaining. Last player standing. Hahu. Jadi market je dah dia. Nice. Nice mana? Alah, selesai. Pantai, abang kopi kau mah. Kamu Check. Charges. sila satu lah. Brakes. Kita dengan Yalah, awak ganti tak lah. kita ke bawah mantap. Dan saja dan. Untung dan. Nanti boleh Odin lu lawan lah. Ciao. My ult's ready. Kalau tak ada ulti ya. Lu dekat kanan. Kosong guys. Here comes the party. Bomb buddy out. Langsung ulti. Oke. Belakang. Alun cooldown jelas. Oke. Die. One enemy remaining. Market. Tak. Masuk bisa jadi. Satu lah. Bisa tenang ini orang. Dua. Match point. Let's close up. Dua. Saja bila satu ya dah. Kan dia mau satu. Pakai kuah. Awak capek overheat awak ya. Kalau madek lama nge. Lah jam segitu bro. Awak sakit. Grenade. I have the spike. Wah, Get out of my punya way. awak. Gone here. Panjang pakai baki nge-pick mid anjir. Cover going out. Si Reza pakai baki nge-pick mid. Goodbye. Dalam smoke. Smoke-nya tu buru. Bajo. Bomb buddy out. Hah? Pokoknya kedalaman tu. Iko.
Nowhere to run. Satchel out. Satchel out. One enemy Tiga lah. remaining. Mid. Nice. GG deh, mau kok jadinya. Aduh, mana satu? Ini tadi dah sesuai lah. Yo, wah bukan jalan. Oke, sih. Karena dia ada kata-kata buat yang apa? Tidak buat break weh. Lain mau 3 bro. Tinggi ekon pijan lah ya. Kan tak pijan semua. Acak hari rock sebagai duelis. Bisa gitu. Tak lah tu, tak sombong. Awal dari kehancuran. Ini ada yang panik kemana ya? Mak main aman. Jago instrik. Alah wak kalau pada Harus duelis gitu ya. aja orang memang masuk duelis kan alih ha. Kan acak statusnya kayak duelis. Kalau tadi tu apa? Okey. Cubalah ke bawah situ, cuba tarik ke bawah. Ha. Ada yang di bawah 20 nak kill wak. Angin pagi sih. Capek over itu cewek di capek overheat ah. Surat. Gara-gara kan pizza kok mah. Match found. Kan mie lah. Pantai map anjang dulu dia. Okey, urus kau ni. Kejar. Okey, urus lah. Okey. Pakai lah. Pakai. Dia main aman. Pakai ya Nanio. Trigger. Dan dia pakai ko. Ada smoke aja nas. Tunjuk tu pakai taruh set up cuma. Tak pandai apa tanya tadi. Oh pandai TF sih. Oke, omen tak? Ya. Bos, omen bos. Oke. Set up Viper split. Set apa itu? Lu tu saya 6 bulan yang lalu ah. Apa 6 bulan yang lalu? Pakai itu saya line up namanya situ sih. Apa ya mana letaknya koma? Alhamdulillah. split nanti. Lagi ada letus sikit sekali. Okey. Match found. Lineupsvalorant.com buka Lenis. Tak ada tu. Keliru bukan tak boba. Tadi nak dilak loh, tenang. Oh iya pajuk ya. Touch. Red benar. Hah? Red. Red? Ya. Bridge. Pade. Red lu lihat. Ya. Gires. Ah, kau guys bana, kau serius sama. Serius. Kau guys bana. Ada. Itu zombie kau nak. Dia desa ah. Tunggu semua. Kena. Dah itu dah. Dah barang dah lah. Hyper lah. Tak pandai sekarang. Barang lain dah. Ya bu. Teman. Dah menang. Saya duelis cek lah aku lah overheat ah. Di starter stack mati masih kali.
Oh dia dah pijan. Awak sangkut habis minyak ni malam tu mah. Oh kau habis minyak awak tagak awak ikut saya Okey, belakang. Awak tagak saya belakang kan takut mati awak kan tu step an kan. Awak step an kan. Jalan je macam aku tahu. Awak nak habis minyak aku coba. Tak tanya dah habis minyak bang coba. Endak. Iya dah ceknya awal eh. Yo cek. Itu saya orang hujan apa lucu. Betul Honda. Nak lo separah tu anak tu. Oh tak parah sudah. Coba bunyi bang. Here we are. Pandai lah prakteknya. Dah dik. Take care. Dah. I need a drop. Thanks. Ada kepercayaan adik kawak dia tau. Di dua ni punyanya tu. Tak. Ada saya. Out of charges. Dibohongi. Oh salah pisau awak mah. Salah pisau awak juga. Sudah puas kayak. Kereta? Ding. Out of charges. Grenade! Where are you? Lo kiri. Too easy. Idiot. Satchel out. Satchel out. Yeah. One enemy remaining. Tiga. Banting wak sumpah tadi banting kau jah. Dia nak celiak dah. Ulang lagi bang. My blind is dead. 1, 2, 3 pick. Fair. Pick bareng. Nice one. Cannot trade on covers and invincibility. Much Ancang lagi. Hilang bunyi apa. Out of charges. Go ahead. I'll wait. B. B mah B. Tinggal rancak tagih mungkin. Dua ada. Satchel out. Satchel out. Go get it. I'll find you. Flash. Bring them down. We'll catch them. Grenade! Cut it through. Here. Okey lah. One enemy remaining. Missing ya. Kabur. Darah Pak habis ha. Reloading. Potong. Nyokar set awak tu. Ambil capek. Opor. Weapon here. When Reyna gets started, it's Kau hard to Spectre awak stop. dapat kau. I'd like to avoid that, please. Yang gayung. Awak miskin. Yang ni jatuh. Back to it. Bonus. Grenade! Dropped in a smoke. Shoot, clown. Udah. Spotted B. Enemy spotted. B. Cutting through. Where are you? Bring them down. Easy. Bring them down. Fake tele. Take hold. Last
player standing. Kuat low soalnya, aneh leading di Reina. Masih. Nampak lah. Aneh mah. Harus itu. Rugi ha. Ayo deh. Tembak. Tembak, dor. Okay, I only have Sana like pandal balik mana? 78 grenades I need a left. drop. Hopefully that's enough. Thanks. Bukan bisa ya. Benda Can I get a drop? I need a Ada drop. signature. Thanks. Signature anu mah singularity. Apa ya? Gun here. Campak ya? Tak tahu ada. Tak sadar ada kau juga. Now we wait. Chamber orang C tarik jangan. Pakai granat ah. Reloading. Ding sekali ya. Enemy C. Tabrak aja kau. Okay. Destroyed. Keluar. Jangan berdekat. Bring them down. Launching thorns. Ini. We found one. Satchel out. Refresh. Take hold. Tangkap. Spike down. C. Flashing. Here. Jump. Sorry. One enemy remaining. Danger. Filtering. Kanan. Testing lagi. Last player standing. To be a hero. Great job. Lah, I'm back for good. Pak kau sorry. pressing lagi. Aduh, Lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kau tak pas dah. Kita sudah guardian juga. Anyone feeling generous? Paminta I got Ikhlas lah. Guardian dah. I need a drop. Guardian dah. Apa awak? Woo! My ult's ready. Tahu ah, request. Guardian dah. Here comes the party. Kentom. No peeking. Nanti Grenade. bilang smoke dia di ter. Watch it ter. Satchel out. Green for me. You had your fun. My turn. Four. Ya Awak Di ter dia. Last player tadi S standing. ada. Rekol lah. Bantu situ aja. Balik smoke. One enemy remaining. Mangga apa jangan Mangga ya. nyantak saya mah. Ada ulti ya? Ulti mah kok. Lagi. Anyone feeling generous? I need a drop. Ulti mah kok. Now we wait. Apa tu? Phantom. Anyone feeling generous? Gun here. Dah ulti dah. Get out of my way. I'll handle this. Hey. Bomb by Jet kok. Satchel out. Udah. Catch them. Bring them I'll be down. charging. Udah yang pokok dia. Ajennya. Planted. Waterfall. Fake teleport. Kucinan. Pikolan ah. Waterfallan. Simple. Marked one. Rena flank. Reloading. Bisa ambil senjata ya. Ah, nyen. Enemy spot. One enemy remaining.
cek lantar. Move in after I strike. Lah. Oh, teran kan lan. Nembulti awak Itu. curang macam. Itu. Aduh tilan nih. Kau pakai sama. Pakai 2. Oh, itu. Rasa sudah bisa tuh ya. Ya betul. Di sini. Their fear Dia nak was 2 dah buang nak. Ya. Ada. Secure round. You want to play? Let's play. Grenade! I'll find you. Satchel out. Enemy spotted A. out of charges. Reload. Go get him. Back off. Dropping it. Eh. 40. Refreshing. Terang A dua-dua. Spike planted. Kau hati-hati Link. Kiri nas. Where are you? Bisa pick Danos. One enemy remaining. Kanan Cele. Wah, set. Last player standing. Jalan. Sama-sama ngewir anjing. I'll isolate the problem. Panik ya. Ini PUBG batang mah. Pandal bang, pandal bang. Anyone feeling generous? Pandal like apa? Teşekkürler. Thank you. Nggak ada. Anjalnya saya punya awak. Ada maliang. Anyone feeling generous? Teşekkürler. Thank you. Pakai Janus. Orang sedang transaksi tiba-tiba lewat. OP. Lah pindah. OP. Kali itu jangan lawan PG. Got him. Itu main tembak. Saya. Bomb buddy out. Desak lah. Dropped in a smoke. Grenade! Satchel out. Ya. Dua set. Bring them down. Tiga lah di set. Terus enak kan itu ah. Like I never left. Last player standing. Dua di dalam. Off. Putih. Mantap nih kayak untuk SMP aja itu. Kajanya mau ngajak cember terus pindah. Hadi again. Pandal mana? I need a drop. Can I get a drop? Thanks. Kau harus menang, wak. Kau nak miskin, wak. Menang lah, miskin juga mah. Nak mati. Bukan nak mati ya. Grenade! Dalam. Fall back. Surang. Where are you? Angka A ya. No Sudah kayak kiri. peeking. Bring them down. Wih, pantek lewat saya. Spike down A. Last player standing. Timing. Ah. Kok apa jatuh nembak tuh? Stop using phantom. None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate? Jangan mati. Mati sando.
Terip lawan OP. Wah, ada ulti ya. Come on, let's go. Mau dipakai enggak? Yes. No. Grenade. Bring them down. Sia kau yo ah, oh sia nak. Sia nak pesan tak? My ultimate's ready. Kata beko. Time to jump. Kutia lah nih. Tidak. Eko saya nak tunggu di plan. Naik sado. Jauh mah. Tadi. Spike down, C. Last player standing. Entot 121. Ada jet Lihat gambar anjing. Kiri. Push. On my mark. Gun here. Tak nak berpeluru dah. 30 seconds left. Tak berpeluru. Woi. Anteng mah. Yeah, if there are 5 Bot of them. frag mana impact dan? Itu impact dan bot frag. Low ya, Dit? 121. Ya. KO. Yang bunuh awak nak nyor jet. Now we wait. No. Aku selantak dia. Chamber di cheat tadi. Lo flash lah. Time to jump. Find you. Di siku chamber babi ya. Redundant. Bomb back out. Enggak mau sia. Dari A sudah lah tu. Ya. Pelan. Bentar ya. Gotcha fun. My turn. Can't use that. One enemy remaining. Chamber orang kali. Aduh. Gun here. Enggak. No. Last round before the switch. Ada keanehan tentang kau menuju tapi wak. Ayo lah nih. Please. I need a drop. No. Let's make them dance. I need a drop. Now we wait. Kalian lu. Scroll. Enemy spotted. C. Tiada dah. I'll handle Jangan this. salah ya. Fuck you. Low. Go get it. I'll find you. Right, planted. Reloading. Enemy spotted. C. Close in time. Satchel out. Out of charges. Lo. Gula Rena di waterfall. Ah. Grenade. Switching sides. Bang Dit. Just the least. Ah. Mana fake tu? Oh. Wah klasik kan nanti. Biar berang si Kong tuh. Kong tang namun. Mana emang flash? Here. There. Langsung gak Bang Fijan? Is there fun delusion? Bebas. Langsung anak. Gas lah. Cutting through. Hold.
Cuy, surang ya. Find you. KB-nya. There. Satchel out. Satchel out. Reloading. Reloading. Spike planted. One down. Kanan. Enemy spotted C. Reloading. Belakang dalam, suang. Matang. Nice. Reloading. Aduh, suang dalam. KO-nya One di enemy remaining. Wait for me. 26 nya. Jatuh. 5-2. Nice. Penipu. Good try. Reloading. Okay, dah ada adik. Okay. Okay, dah. Dia harum nasi gorengnya nih. Lapar lu lihat. Ada lagi. Sampai malam Mas ko. Kunci kosong ah. Nya smoke B. Sini dah, B. No peeking. Pusing. Terus lah. Tolong. Enemy spotted. B. Oh lah masuk. Awak ada vandal. Mati Jetnya mati. Itu vandal Wak. Reloading. Kosong B. Yeah. Lights out. Spike planted. One enemy remaining. Banyak buat lah. Semua ompek ah. Jangan kawak di hadapan kawak ni aja. Kita pakai stinger itu. Ma Fade. Ya. There. Pakara punggung ranji gua. Hey, we'll catch them. Enemy down. Satchel out. Where are you? Okay. Bring them down. Spike down. Kiri ada. Nice. Gun here. Reloading. Ada celah. One enemy remaining. Last player standing. Dia jump. Cik. Nice. Pandal. Wih, pantak ke mana-mana deh. Outside of this game, immortality doesn't have as many day-to-day benefits as you think. Lagi, combo lagi. Kami ulti. Mau beli OP. Tak, tapi kalau misalnya awak anniversary lah ulti apa? Marukan lah. Iyalah, main lah. Seorang. Start this party. Dah salah combo. Blinding craft. Launching forms.
Cat B ya. Pergi kan dia. Jetnya lah masuk. Jet lah masuk. B. Dia teh. Jetnya ada. Jangan saya dua. Get out of my way. Tiba ka aja nya. Wih, Rami lah, ngentot. Lagi buka-buka smoke. Tak B. Baik dia orang. Tak kicuah Wak. Tadi nak tarap. Last player standing. Spike down A. Dia tigonya apa ni? Spike planted. IQ ah. Cemberan. Chamber mati nak sih? Karena mau Reina. Tak percaya ada WhatsApp salah leh. Mati lah. Ditiup satu lah yo. Ambil op. No. Sudah ambil op ah. Gaya PB lu. Thrifty. Thrifty mah. Ibu boleh konon tu yang 900 itu. Oh, surrounded by me. Dah Odin dah. I'll handle this. Guardian dah. You want to play? Let's play. I'll handle this. Cutting through. C-nya kosong, C terbuka. Kakak dia bang. Landing. B ya. Ganti B ya. Bring them down. Spike down B. Spike drop. Bring them down. One enemy remaining. Flashing. Catch them. Reloading. Oh ada. Ambil OP-nya. I'll find you. Mantun flash wak kasudi meja wah. Balik. Match point. Can I get a drop? Hero enak mah. Tak bekal Thanks. Tak combo lagi dah. Blow something up. Nya maras tak sih kau? Time to jump. Well, this one begins. Dia tu. Decoy. My ult's ready. Waduh ulti. No. Come on, buddy, I'll find you. Tilo kayak yonya anjing buat buka ulti. Satu yang 80. Last player standing. Capek handal nak. Spike planted. Weh, kok bisa langsung nomor 1 kalau clutch? Dah ulti kan. Langsung nomor 1 kalau clutch.
Hello clutch. Tak tahu tu juga lain nama lain orang ke ni. Berarti sila main nak. Multiple fingers. Mandu. Akhir ko lah. Kalau kita kurang lah, awas kan. Angok tolong. Kedua dah lah. Tolong angok. Apa sih? Tahu dah sakit kepala dia. Biasa kalau pergi dulu keluar dari. Biasa dia nak ngapa rindu dia nak mendengar tu. Oh nak boleh orang ngok dah apa kau? Ngentot. Hey, nice work. OP chamber. Like I never left. Udah di B, udah. Grenade. Get him. Weh, 2 OP lah. Ya, chamber tu. Satchel out. Jump. Aduh, saya. Jago saya set. Yo ke A. Pen A. Hai, enable. Spike planted. Bring me the arsenal. Gas. Last player standing. Tak aneh gitu. Yo. Nasi goreng mulama. Cepat jalan tu. Oh kejam. Minta aja. Gua mau Kata-kata mutiara tu. Come on, let's go. Satu. 77 Rena. Ngamuk sekali dan lagi di badan. Grenade. Apa penting? Spike planted. Last player standing. Kan tes penjadi. Mati deh buat flag. Oh, enggak push. Oh. Thailand team apa ya? Buat fragnya. Mah vandalnya hebat ah. Mau adek kau hebat vandalnya mah. Pek balik gila. I need a drop. Thanks. Itu pujian atau apa gitu? Pandai acak ini. Oke lah, ayo kang kill. Jadi jangan. No more dreams. Nice one. Where are you? Sabar. Tukang gendongnya mati. Tenang saya. Emang scan di C. Nice. Bomb buddy out. Dia OP emang. Gotcha. Spike down A. Dua sih. Kedua di situ. Sabar. Portal closed. Maju. Out of charges. One enemy remaining. Pisau. Wow. You really Defenders win. Toxic. Tak terkira. Lapar lagi Shadow mah. Hah? Habis nih. Tahu kan? Shadow Iya.
Mana balik? Sampai. Lan lagi lah. Karek dua lah. Kakak lah. Ya sudah lah. Dia tetap dah. Dah saya tetap. Wala duit. Lah 3. Mungkin. Mungkin. Tak kisah tu. Tak aku dapat deh. Dia mandidit lah. Di bagian mandidit mah. Oleh Jepang. Jauh lah Jepang lah beda bulan loh. Yo. Mana? Tidak ya tu. Salah. Masalah lah Jawa salah. Korek saya dibawa kemari ya. Untuk awak tu. Kira. Aku sekarang jual seharian anjing. Match found. Tentang buat dulu lah. Repair dia apa? Repair tu pakai dah. Pulau dah. Pernah dot dulu. Kok. Jangan lebih anu dia tu. Nyusiap toplet ni. Enggak ngaruh ha. Kalamu lah toplet. Dua match waknya apanya urutannya lah. Kalamu. Tak jangan 3 bang. 3 ya lah. Kawan karena ini mental dia ke chamber. Karena uti tu. Karena uti chamber lah. Dia tu balik pakai. Dua smoke. Dua smoke atau 2 sentinel? Dua smoke. Ada bagi dia. Tu sama. They have no idea how heartless I am. Atas mengik. Kau kawan abang main tangkap. Sekarang dah hilang. Dia apa? Balah tu di sedang. Tergigit ya. Bayo ni. Ayo. Nak awak ni yang dingin. Aku menjawab tu. I need this. Thank you. Ada tu. I need this. Mana ada ile dah. Pakai klasik kawan wak. I need this. Mid wala pa yan. DB mundur. Mundur. Potong dah. Ribun tadi tu. One enemy remaining. Spike down A.
I don't care how brave you are. You'll never be Wah, alone. bunyikan paus. Nice. Aku kapal lo Pak. Rina Dari transfer awak ni. Weh, kan ni kapal kawan awak cuba ni. Oh, push. Weh, aku buat asu. Masa ready bang jet lo bang. Apa? Masa ready bang. Kok awak kok? Amang ngau. Dia redit up nampak dah. Oh dah. Pura-pura kok ada doa. Pura-pura. Pak smoke di. Nice. Kawan pick ya. Nanti lanjut sana. Iya sih. Udah coba sih. 20 doang. Spike down A. Cutting their vision. Kenapa? Bukan mana? There. Terbit lah. Inside. One enemy remaining. Low, There. low. Dah. Malang alay. Malang alay. Dia po. Baler. Tuh, kayak turret. 30 seconds left. Ninja aja loh. Ninja. Ninja. Ada. Dia masih di luar. Bye. Hidup. Lah mati. Raise there. Stealing sight. Powers out. Kau dikit kira. Tadi tes. Oh, dua-dua itu. One enemy remaining. Judge kira. Aja yang ngevandal ya so far. 30 seconds left. Cutting their vision. Last player standing. Aja buto. Low nya kalau bang tembak 2 kali. Ten seconds left. Spike planted. Nice. Ada ke mana? Dah, kemenangan loh. Ada ke mana? Ada nggak? Tidak ada. Si Reza keman saja udah dia mati duluan. Kawatnya nala udah cekan dari situ. Ya tuh. Push dit. Flash ah. Bebas. Revealing area. Banyak. They will cower. Cover going out.
baik gitu gue emang. Last player standing. Mati Sapura. Dismiss. Neutralized. My ult is ready. Spike planted. Quiet now. Zombie, oke ya. Kayaknya perlu vandal, perlu dukungan vandal Bang Ade kok. I need this. Placing swarm grenade. Itu di kantin ya, Kitchen. kitchen kan. Encuan ya. Anjing lah. Resiki yellow pakai baki. Spike down B. One enemy remaining. Vandal ada vandal di apa? Awak ada vandal di yellow. Revealing area. Vandal. 25. Lo cuma biar ambil dompet tuh. Salah emang low dan itu. Dia darah limo. Oh. Ni si anak baju hati. Need a drop. Takut nak mati tadi tu lagi apa dia sebenarnya. Placing sentry. Bakal pakai baki mana? Mati mana dia? Pengen buat tuh. Enggak, tadi kan ada vandal banyak. Iya deh. Lihat ya, biasa. Inside. You had your fun. My turn. Spike down A. Last player standing. One enemy remaining. Jangan nampak. Ada aja Rina. Duel kerja ini aja sih. Tang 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 tang. Gas. Enemies close. Woi, banyaknya gelap ada sama ada jadah. Fuck ya. Awal siapa lah tujuannya supaya Ladis menang kan? Kira Ladis ngalah. Awak chaos nah tadi di set anjing lah. Ada ulti race, granat race, ada bombot anjing. Dade. Belailah ke dalam semua. Scanning ahead. Ada sticky juga bro. Di ayo. Cutting their vision. Fire in the hole. Jauh tiris ah. Initiated. Finished. Aku nak tambah kau. Reloaded. One
enemy remaining. Spike down A. Last player standing. Thirty seconds left. Bomb grenade out. Spike planted. Ay, masang lagi gue. Alarm bot out. Turret out. Placing swarm grenade. Imagine if I died right now. So funny. Doser asinan dong. Tuh. Sekali beragam pulang. Oh, nyo malu deh yang tadi. Katulang pa ya. Itu apa nyo? Ang payak kau mah, tadi tak mati dia dua. Mati hampir 80 lah. Kelinci dong. No. Balik naik lah. Oh baik. Awak serius main lah, kok baik. Anjing. Cutting their vision. Still inside. 120 sopa. Enemy down. Tenang aja. Halo anjing. Astaga masih itu. Nggak ada mas. Oh kiri. Masuk kapal lo Revealing Ya area. lainnya. Ish. Poison's off. Dia smoke saja. Habis lah. 30 seconds left. Dua. Out of charges. Recall it. Ada sekejap. Poison's off. Kecil. Dia di kecil aja deh. Spike planted. Dua-duanya. Last player standing. Gimana masang tu? One enemy remaining. Oh. Ini yang apa lu? Poison orb emitting. Smoke. Poison's off. Wih. Kaji. My bad. Iya my bad. Gara awak nak. Ada noise kau. Oh, Renzo. No fail. Bukas lah. Lan, kalau dia balik lan. Dia balik lan. Can I get this? Thanks. Placing Out of sentries. charges. Out of charges. No prisoners. Blinding. Di mana sih, Dit? Tuh, Dit. Respect itu. Biasa datang respect ditinggalnya. Satu 35 Dit. Kerja Dit. Kapal tu. Bisa kabeh.
Last player standing. Gue udah cek. Spike planted. Team Ace. Oh shit. They don't have a single life worth saving. I need this. Tinggal ditodong. Alah tahu. Tinggal batodong saya lah tahu. Smoke ah. Banyak lebih peluru dek renanjang bang. You should run. Ini wave parah. Lah mau lah. Spike planted. Last player standing. Sampai puluh. There they are. Silence. Shock dart. Nice. Hal. Kayak beng maknanya dah. Dah. Kayak beng. Itu mana? Dia tuh. Si bang. Oh, beng. Dia tungguan aja dalam yang. Scanning ahead. Tapi hidup deh. Beko nain semua ke Nes ya. cepat cek. Enemy spotted. Gotcha, fun. My turn. Mau belakang. Bella dua, belakang. Base. Spike down A. Last player standing. Spike planted. One enemy remaining. Impeccable kill. My ultimate is ready. Recalling my bot. Bot coming back. Memang dia bot. Last round in the half. Menggunakan bot itu dia. Cukup menarik dia lah maju. I need this. Placing sentry. Need a drop. Spike down B. 120. Done. Si body set. Tanda. Tak ada tanda bang lah. One enemy remaining. Di map. Kuning. Tanang. You will barely work here. Jangan ulti dia dah rugi. Switching sides. I'm the last thing they'll see before they die. Siap, saya multi. Oh, Out of multi. charges.
biasa. Penting terpakai bang. Frenzy dong. Need a drop. Turret out. Thanks. Wah nak balik flash dah. Beli tak? Dah lah dah. Balilah. Ambil cek. Tak ada mana nolong apa dah. Macam lah. Take flight. Di dalam. Wah flash 1, 2. Cutting their vision. Ada flank. Muncul kena. Tadi dah. Kata. Last player standing. Alah, jauh. Kenapa? Tu situ. Situ ah. $7. Stay taut as a bowstring. The fight demands it. Merokok lah nak, sudahkah? Itu. Tahu dia tu. Iya, bandit lah $7 soalnya. Iya, bandit lah $7 soalnya. Biasa bandit kan 2-3. Placing sentry. 32. Pek 2, 52, 62, 92, 92. Kita Scanning ahead. Dalam awas. Sorry lang. Oh, biasa itu dah. Our spikes down. Spike down B. Last player standing. Sapu buah lai darah pajak. Oh enggak. Situ dari tadi. Mana orang kawan ni? Enggak. Idiot. Orang memasang nak bertolongan. Kan awak calian tadi tu. Celian tu. Iya, calian bang masang. Abang jongkok mereka tu calian bang model kau. Ha. Tu salah. Nak awak pasang berdua kau lah. Biar capek set. Tunggu smoke awak habis Jok. Turret out. Awak macam lihat kemari tadi ah. Ajak diam-diam sini oleh Bah. Apa? Mancuan kau ah? Kadang Jok, open bawah Jok. Aman Jok. Cover going out. Ni entry awak flash ah. Ngulung. Okey, baca. Ai mah. Enemy spotted A. Getting sight. Iya. Gun here. Shadows traveling. Spike planted. Reloading. One enemy remaining. Hati-hati. I'm still hungry. They look like us, but are they us? I have so many questions. Main mid yuk, bang. Mid KA. Need a drop. Pin ka ah. Nope. Ya. Dan. Thanks. Masahan deh. Yang jam ni dia kawan mak. Sentry. Challenge kau ni bawah tub kau. There. Bawa smoke. Deh. Ya dua tu tapi bombat tu. Revealing area. Ah, di bawah. Deploying drone. Dalam. Mantap. Wah, surang waktu. Buat dari belakang mesti dia. Taken out.
fail gua. Last player standing. Dia 120 ya so far. Dang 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 dang. 80 aja. Kalah Wak. Maju taruh dalam itu. Can I get this? Benar. Kayak dia terus. Kawan dia terus lah. Dia bisa full shit. Wak, tunggu antum ya. Turret out. There. Cover going out. Enemy spotted mid. Teman I have the spike. Spike down, attacker spawn. Last player standing. Eh. Flawless. Dibalik. Kan ini kamera kita nih. 6 kill Raze ya. Kills ya. Raze. Iya, Bang. Turret out. Benji Gaming lah. Benji. The hunt begins. Revealing area. Reloaded. Pantai. Enemy down. Pantai. Placing swamp grenade. Sorry. Teman. Come on. Watch them run. Oh, lupa Frenzy ya. A fine death. Dia resi dalam tuh. Scanning ahead. Found them. Bot coming back. Last player standing. Kokong. Ditungguannya kuat oh jalannya. Tadi smoke-nya ya. Pak saja ada. Look your enemy in the Badek ni mah. with a carrot. Badek ni mah. So pas kau sedang main drone lah. Dia nembak mereka. Frenzy. Stinger. Dah Frenzy tu dah. Kecek ada Frenzy namanya. Awak ni kata Bye full bye. Placing sentry. Rena. Revealing area. Cutting their vision. Aji. Fabulous. Yeah, just fun. My turn. Turret destroyed. Enemy marked. One enemy remaining. Kawan nak. Flawless. Kawan nak. Survive. Woi, kawan nak marah. Needs me. Mana? Wait for long. Send this. Marah kawan nak. Awak lah berusaha diam lah. Klop dia dek. Ulti tak tahu lagi tinggi klop. Tunggu aja muka mata baja. Itu siapa ulti lah malih nak Tidak ada. Beko lah bang. Kau pancang saya ulti lah. Tak, ini ada. Ulti lah. Cover going out. Tuan tu lah, tuan mantap dah. Cuman drone je. Cutting their vision. Spike tinggal. Sampai lah.
spotted B. I got the spike. Area clear. Kami dari mid. Shot dark. Last player standing. Kok tiba-tiba guna ulti dia. Match point. Everyone note down your observations, then let's run it again. Teman-teman nanya jawab lah. Yalah. Saya untuk tadi pertemanan. I need this. Thank you. Turret out. Tangan gue nih. Need a drop. Thank you. Apa aku lari ya? Coba beneran sih. Feeling safe. Enggak mau mudah, Bang. 99, Bang. Hah? 99. Spike down A. Tahu biasanya Tiko Itu Timo Tiko. Last player standing. Nanti. Kalau kau cuma apa yang mabuk lagi. Jempol ditembak. Defenders win. Ini tembak. Ada jari kukit. Laki-laki salah. Capek kan dari kau. Ini satu lah. PUBG lah. Jempol tembak. Kok nak? Itu. Refreshing. Oh, dia enggak 2 jam lah ya. Tambah le kau lihat. 2 jam 2 le. Tapi emosional enak. Emosional
No, solo.
Nah, nanti kalau udah balik kabarin ya. Orang sentinel ya? Oh, Apex kurang Satra kan bisa sentinel ada ya? Sudah kakaknya aja yang di base Wise ada itu sakit nah Tyson gitu. Oh, udah apa? Iya, benar. Ada yang saya gitu kalau begitu. Kalau kalah, aduh. Bau bantuin
Mau level paling tinggi sama mau level paling tinggi. Nah, Aisyah itu yang level paling tinggi bisa Zora. Kalau ngomong sorry ya. Semua orang jago. Sini. Di situ mana ada? Mati. Anjing lah. Ada dengar tuh udah. Kiri kanan. Balas. Salah. Oh. Baru pistol. Setelah itu lancet, cari. Biasanya sih ya, lancet. Omong tetap silap. Jaga api. Oh, rame cok. Nah, satu doang. Masih bukan pula. Jadi sama aja. Oh, pakai sini ya. Ada res masuk, res. Kawan, lagi. Kakak. Lan, kanan. Lu. Masa po deh. Nggak tahu. Apa jauh deh? Keluarnya. Oh, nyala selesai ya. Siale ko dyan, Nas. Terus impress ya, Nas. Impress sayanya, impress. Masuk mereka masuk. Kenapa nih tidak ada? Ini sedang edit masih merokok. Aduh. Pit, emang yang bener Pit. Parah banget. Oh, tembak apa? Ini lagi main e-football. Halo ya. Minus dia ya. Langsungkan saja. Ini e-footballnya yang PC. Xbox. Hah? E-football yang Xbox. Yang turnamen. Dah surang lah bang. Ada balik. Banyak kira di Discord tuh. Panggil lu. Maniki. Login lah. Maniki. Halo. Mana ada suara awak kau?
Cek. Maniki, hoi, Maniki, halo. Kita headset itu. WA. Maniki. Nggak ada suara dah. Ada suara. Mic abang rusak tuh mah. Speaker. Halo. Speaker bang rusak mah. Min 1 follow apalah. Awak muterak lo install ya, bako. Bako alun lagi. Kan patah rusak apa mah ganti apa wak? Oh iya ya. Alun download leh. Download deh. Kayak marah main. Kayak jam 6. Setengah jam lagi. Jam 6. Apa jam 6 bro? Itu kayak berapa main? Jam 2 malam lah. 2 malam. Biar garah aja mah. Oh serius ya? Wak download lo. Berapa mulai download itu? Baruan nah. Oh, deathmatch lu ah. Deathmatch apa? Deathmatch ya? Deathmatch apa, Dek? Ini Fadlan itunya. RM ya. Bunyi kok saya. Lagi ngaruh. Match found. Nggak ngaruh, nggak ditonton. Mati mereka nih, boleh nggak? Maniki download dulu aja. Download dulu. Mau. Nggak, santai bikin. Komputer baru siap install ulang. Sendiri. Karesan mah di deathmatch. I open their minds. Find the weakness. Fight. They are mine. Sleep. Allah.
Woi. Ayo cara ngalano mah. Pisau lah. Pisau lah. Lah. Awak di apa? Di base apa? Attacker. Oh, TV. Awak di attacker apalah? Marilah. Lu tipu dan bunuh orang ah. Bunuh lah orang tu dulu. Mana? Timah. Attacker. Attacker spawn. Clove sama deadlock. Okey. Satu, dua, tiga. Enggak. Pantek lagi. Anjing kalah ni. Ma bang, masih situ. Ya. Ngulu, awak jauh ha. Belakang dia dah. Manang. Maya. Lah. Satu, dua, tiga. Anjing. Takut. Woi, sorry. Pantak jauh Udah lah. tahu. Awak dia apa? Wah. Defender wah, kampret. Jongkok mah. Dek, sorry Dek. Lupa ah. Lupa. Salah ah. Pasal Nadit. Enemy down. Awak lah tiba. Dia attacker. Tak ada sopal tu. There. Lu bunuh lu, kurang jalan ke sana. Kena bunuh ah. Pantai tu bunuh. Kurang je darah aku nunggu lah. Awak kan yang bunuh tadi ha. Di mana tu? Awak lah hampir tiba. Di mana orang? Awak dia bunuh orang datang. Lah bunuh Astra tu ah. Dia attacker awak, dia attacker. Tiba. Mati. Dorang. Nak kaji wak. Aji. Malai, skor. Tunggu skor. Kalau buat di defender lah. Bagus lah sok. Ada orang. Awak tiba dari kiri. Celo kau. Langsung lah alai. Tak kena tu anjing. Ini darah. Ten kills remaining. Sorry. Mati wah. Sorry.
Situ. Nice, nice. Itu tembak. Refleks. Awak dia taker. Awak tiba dia taker. Ada orang. Oh enggak. Mana dia? Oh. Gas oh. Okay. Tantak aja. Awak tiba dari kanan. Awak tiba dari kanan. Ah. Awak ditangkap. 5 kills remaining. Astra baru so asik nah. Awak tiba dari kanan. Tak ada orang tuh. Ada Astra tuh. Sorry dit. Kena bunuh awak. Awak tiba. 1 kill remaining. 1 minute remaining. Hey. Anti Astra mah. Astra so asik. Udah 7 ah. Kok serius pas selesai main gue tadi. Iya. Alah Maniki. Lah. Wah, kalah baru pada giga baru. Main ada lo. Kurang cie apa kau main? Berapa persen itu? Jauh lah. 2 giga dari 20 giga. Oh jauh lah mah. Match found. Baru. Ngedrift. They have no idea how helpless I am. Enough training. Kasih. Anjay. Wak mute lo Maniki, beko ribut. Mangalo iden kamera. Judul streaming kok masih pagi-pagi ya baru lihat. Sorry ya.
Pagi sampai sore. Reloaded. Sangkut. Not ready yet. Reload him. Cutting their way. Aja kok emang cari kill sih jauh. Quella limose che lo ha, Matteo ah. Enemy kill. 10 seconds until stage change. There. Still inside. Watch your eyes. Dizzy's down. Itu bang keluar lah. Until stage change. Stage 3. Insane. Cutting their vision. It's you and me. Wih, sana yuk. Can't use that. Depan dia ngomong jauh-jauh. Reloading. Still inside. New stage in 10. Ah, tak dia tunggu buat tu. Cutting their vision. Who's next? The hunt begins. No fun. They will cover. It's you
and me. Sibuk kalau kang markas lah. Nowhere to run. Get out of my way! Stealing sight. Not ready yet. Jauh kalau ah. Making cover. Heads up. Mulai. Bodoh dia udah tahu. Ya, Leko. Tanya lah ya. Abji. Entah. Anas, siapa ya Nas? Impress Anas. Discordnya masih e-football. Tadi Valero. Pasal men. Ramen ya kan? Enggak tahu. Ya seorang lagi. Ini masih lama. Asyik paling baru 5 giga paling baru gue. Malah giga lah. WA cek lu. Boleh giga. Anas, saya seorang lagi Anas. Capek lah cari Anas. Correction kau apa? Match found. Kayaknya ada bang. Bukan salah. Lah WA ya? Enggak boleh dah. Oh, kalau saya lihat Discordnya lagi main e-football. Escalation. Warm up. Apa kau? Jalan saja ah. Sembarang gua. Punya satu ya. Apa ikut saya tu apa? Sambol panganay dah. Woi. Fight. Wih, sofa teman-teman. Oh, nanti abang dan Asih ya lalu saja. anjing. Aku lawan gua. Sleep, brother. No, you don't. Udah kolot. Ini senjata batu katori kalau lah mudah.
Enggak, kalau lah tilt yang DT dah dari petek penuh C lo baru pindah. Lo mau vandal itu. Siapa Resu? Oh Vandal. Apa masih kojol le kok? Apa dia knock mana? Iya. Kilo. Baru pindah. Tim lawan masih ada kan? Pray for me. Maraboa, kalau memang kill ada henti lah. Gaslan. Hai. Iya. .360 no scope. Wih. 360 no scope. Nggak ada OP lah pada Spectre. Ganti. Dia ada dia. Shot down. Di 3. Pindah ke side. Bagus pak punya apa? Oi, Ami. Jats Anjay. Jatsa. Down. Defeated. Woi dia ambil darah satu mah. Dia ada. Udah mati aja kepala nih, satu. Tujuh. Siapa je dah? Skill kete. Neono noob ah. Dah sudah main. Pakai jas aja baru lain. Silence. Sampai 10 lah. Kurang. Kesedot. Sorti terakhir, kedua terakhir buru alam. Terakhir pisau. Apa aja. Shot down. Reload. Pak. Terakhir mana pisau nak salah aku. Enggak, pistol tu. Tu kata Frenzy. Tak buruk Frenzy lo.
Kan pisau kan terakhir bego kan. Nggak tahu soalnya sekadang aja. Pinjam cara. Kalau nunggu. Enemy down. Mantap apa prendi urwa. Reloading. Reloading. You're done. Wah. Lari. Neutralized. Dominating. Diam. Diam. Baik. See ya. You're enough. Bodoh. Ada perangkuk saya nyo. Ya, aja. Kan? Buat apa nya nak banyak kawan juga. Friend. So nggak put kok ke dalam moko. Friend. Dia cici. Ada mau nerima kecil tu, pantat lah. Ya Allah tu. Lang dia. Lihat cari kawan tu ah. Ya Allah, lihat. Minus 1 je. Kau terima. Nama coy. Saya ni mau. Minus 1 parati. Benerin Roy. Apa? Goal and plus. Itu. Ada dia siapa? Tahu. Fuck. Pilih. Ada kawan tu lagi kawan. Bodoh aja ngongang terima. Ewa kawan sampai together barang lah. Ini berkawan saya salah. Ini ada dah. Dia empat. Match found. Jet mah. Ada jet dah. Tadi yang main deathmatch. Dah. Ya ya dah. Tapi habis kok di ban lah ini ya. Kira camih ni dia habis kau sejatuh asal tadi. Habis di mana? Ya gala-gala ada kelak nulai main unraid. Kami satu parti. Join. Reloading. Reloading. Dia main Yono dah. Wih, Marshall. Fight. Good. Orang lo.
orang oh. Atar dong. That's done. King. Nature go down. Huh. Hulu. Beri gua dulu. Mati, mengapa tukasnya sudah dan tidak tepat? Dia di muka aja tuh bekasnya tuh. Dewa Aris potato kok lu jadi baik gila. Dewa Aris. Got three. Now Woi, four. es. Boleh ambil es soalnya. Tak jas anjing. Antek, tadi aku jawab. Mati ya. Mau. Nature girl down. Kayu. Kalau bersama nah, tolong wah. Nature girl down. Sao nó phải trời. Reloading. Wih, kalau aku besok sama. Yes. Auf Wiedersehen. Ya, nanti lah dah nanti lah. Reloading. Reloading. I dropped your viper. Reloading. Reloading. Dia aku pun dah weh. Om dia, itu kalah tu om dia. Tak ada yang boleh ukur. Menjanji bumpuk. Woi. Kecilah. Masih lah. Alun je lah tu. Kalah pak guys. God. There's that. Here. Got three. Oh. Cek lai simple. Udah 8 anjing pak. Kalah pak jauh. Tek kau ni macam tukar lah ya. Kawan nak ke Marshall baru lihat tuh. Nya memang ada yang tolol tu sih. Saya lihat tadi. Mungkin cik tu. Tadi yang Delete. tadi Low tuh Phoenix-nya.
Ding. Ibu kawan bertiga. Auf Wiedersehen. Nyawa tinggal ah. Udah tolong aduh sia tadi kat DT tu. Satu. Dapat tu. Ayo. Anti ah. Tunggu sekolah. Mati lah nak. 3 je benda. Potato kau bodoh ah. Ciport pop. Bangke, cari balik di impress ah. Siapa ada ke channel bangke itu? Oi, cepat lama. Min 1 je, Pak. Woi, terima lah kawan gua. Woi, pantak patutlah. Imu baca bagi gua tadi. Touch. Mengapa jangan main? Makanya main Jawa. Masih progres bang. Nak balik dia dah. Telepon. Betul lah. Bang aja. Delta Force. Sekejap lah. Match found. Saya punya ide ni. Saya punya ide ni. Mana? Mak Dek kan? Mak Dek ajak. Niang-niang lah. Aduh, kaki mah. Apa? Viper, Claw. Fight. Let's check them. Bokong ni. Login saya impress lah. Login atau? Banyak.
tengah keramaian. Wih, sakit tuh. Dominating. Dia tak mati dah. Hei. Ini kaji ya. Timingnya lah. Jongkok dari jongkok dari. Celan. Oi. Oi, udah belum? Res. Kok sorry? What is that? One down. Ajib, guys. Get out of my way. Woi, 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 woi. Phoenix down. Hentot. Hentot mah. Erased. Awak respon kau video yang taruh ya banyak jiwa. Edit ah. Jangan ni. Boleh bang. Tangan wah, dizolimi lah tadi. Remaining. Bridge killed. Swing yo. Hello. They're dead.
One kill remaining. Dominating. Gampang le Phoenix anjing. Ayo, siapa yang mati terakhir sama Phoenix? Uno terakhir ah. Easy. Kalau yang easy. Siyempre sa login cek pa. Mana. Ah. Press. Mana. Ayo. Gas. Kopi pak. Match found. Press. Terus X. Lalu. Press start. Jangan leh. Select your agent. Tadi kita pakai shade. Gajavan. Gua scan dulu baru masuk ya. Scan dulu. Apa? Enaknya apa sih? Anjay Astra. Apa nih? Common. Inilah Pak. Everyone is Refreshing. Gilo entar ya. Ayo tahan guys. Ada seats tuh di sana. Shed your demons, Fade. We all have a past, but it does not define us. Anjing mahal anjir. One can only hope. Udah naik ya harganya ya? Apaan tuh? Iya, mana wali itu? Abang nggak mulai. Awak cuma menjawab apaan tuh ya? Adek. Ah. Could I have a drop? Apa sih? Could I have a drop? Hei. Spike. Siapa yang bawa spike? Where are you? Dia nggak mau top nih. Ada di kiri. Baru keluar. Reloading. Jatuh 50. Last player standing. Iya. Spike down mid. Flawless. Berat gitu. I can't end their flow. Aku lagi mainin laptop. Main laptop. Nah. Wala. Kalimu ah. Spike's here.
I'll find you. Yang mati. Ternyata tuh. Anjir, gua nggak megang apa-ngapain anjir. Anjir. Spike down B. Last player standing. Flawless. Mati teman kita yang jauh. Kok di spam? I'm amped. Let's go. I got things to do. Nggak berangok. Flawless nih. Mau, pandal. Mana nih kita? Down the door. Iya. Thank you. Minta apa kumpul? Terserah kau, Pak. Ayo ke apa? Rata ya, kita kill 20. Good hit. Saya. I have the spike. Where are you? Dropping smokes. Here. Reloading. Bring them down. Reloading. Kanannya nggak dicek, Res. Eager delight. One enemy remaining. Reloading. Dari aku, dari base. Deck spike planted. Bring them down. Team A. Dari base kita ke situ. Salah loh. Ada kesalahan juga. Tak ada. Slanis paling benar. Iya makanya. Reloading. Baik sih ya. Karena dia nafsu mangkil, mau nggak harus nafsu Where mangkil. are Musuh manggil lo mencari post play. I'll find you. Bring them down. Reloading. Dropping smokes. Wah, astagfirullahaladzim. Net, saat. Enemy spotted. A. Res, nggak bisa balik, Res. Kalau rame dah. Wah. Refreshing. Oke. Rame, ambil B. Where are you? 80 dalam. Bring them down. No charges. Oh, 2, 3. Kita 3. Last player standing. 2. Rezalet. Hati-hati. Tadi Rena. Take hold. Kita tidak ada. Miskin kan. Use don't get a reset button. So stay. Kita pakai, jadi pakai reset dah. Ready dah. Hah? Thank you. Taking point. Ulti ready, guys. Now we wait. Here. Enemy B. Reloading. I'll find you. Ulti ya. There, shake them. Bring them down. Mark 2. Reloading. Bring them down. Oh lah, 2 pilih saya 340. Skyling ya, Skyling. 2 link. Shot langsung guys. Catch them. One enemy remaining. Stun. Last player standing. Here. Catch.
Drop in a smoke. Nice. Pelan. Tak mau atas. Tak mau atas lah. These gunsmiths are okay, but I will also bring my... Anyone feeling generous? Sonic kompas. Sonic kompas. Thank you. No. Bukan patah-patah pak kau. Tadi di video lah. Pilih main B lagi. Bring them down. Find you. Bring them down. Rajat nih di sini. Enemy spotted men. Aduh, 40 Jet. Last player standing. Futile. Wall trip. Ultimate's ready. Kita orang trip banget. Jet orang Blinding press. Blinding. Retrieving flash. Rip and tear. 30 seconds left. Thorns activated. Launching thorns. Baik je tak aku. It seems these strangers want me dead. Ayo suram tu. Tak tahu kan. I need a weapon. Aku celah. No. Asal Rifam bang. Asal Rifam bang. Minta pak. Thanks. Boleh enggak kok? Beli 2 seri pak. Oh, shite, I lost my Anyone pen. feeling generous? No. Teşekkürler. Thank you. Dah lah beli sendiri. Where are you? kenapa kalian tuh? Mark one. Reloading. Bring them down. Dekat. Spike down A. I got this. Weapon here. Spike drop. Watch this. Dua Ciko yang tahu. Tujuannya di sono. Sky-nya ding ya. Sky ding press. Where are you? Allahu Akbar. Catch them. Bring them down. Ulti ni. Spike planted. Sini nih. Ah be abi. You had your fun. My turn. Timingnya pas. Target down. One enemy remaining. Di bulan. Bos. Last player standing. Sudah. Back like I never left. Awak salah. Sama smoke tuh. Ini udah lawan. Iya. Kita mau kill lagi ya. Gitu. Minta pandal dong guys. Reloading. Pandal. Pandai. Reloading. Tali atas tali. Get out of my way. Flashing. Enemy B. My ult is ready. Where are you?
Mark 2. Take hold. Bring them down. Teko lah. Salah sih. I've got your Spike trail. planted. One enemy remaining. Flawless. Keflawless. Embarrassing. Dunia makin kurang apa? Aku kabik ayo. Itu yang awak kabik sih dikajar itu kamu. Peng lah. Now we wait. Wih, dia Arsenal. Reloading. Ini kan ya, gue dah ajak metik gue. Hai, metku dasi. Metku dasi. Itu karena ada sudah. Enggak. Betul. Ah, itu. Mark 1. Bring them down. Spike drop. I have the spike. Thorns activated. Rip and tear. Blocking sight. Further line. Bring them down. I found one. Art dong, lihat dong. Art. Spike planted. One enemy remaining. Oh. Aku. Ada. I will find you. Lu lihat gua nggak, Mas? What is that? Lihat. Kira yang Kira tadi itu temen aja. Kan lu yang pakai jet, Cok. Enggak, klubnya. Oh, kalau. Klubnya yang itu. tolong ya, jangan dikasih ini. Spike here. Spike's here. No. No. I'll find you. Boots. Lagi saya. My ult is ready. Kayaknya saya. Have one of these. Bang, dua di situ, Bang. Oncak kabeh nak, Bang. Aku kumpul lagi load memek. Diling. Ini ambil lah. Oh Janus. Oh, kabeh. Ada di mid. Di mid mana, Bang? Timit mana? Timit komik ngomong apa? Iya, perkiraannya di area mana? Tidak ada di situ. Free. Kunjungnya bisa lewat itu ya. Last player standing. Spike planted. Never left. Where are you? Last player standing. 120 sama 80. Ya, Tuh. kemarin gitu ya. We'll catch them. Bring them down. One enemy remaining. Bring them down. I'll find you. Ano itu? One dream ends, another begins. Don't panik tuh. Dah. Could have a shot. Thank you. Simple, pandal, simple. Pandalnya apa, Lans? Oh, Demon One. Ya, Demon One. They talking about one tap. No. No. Jauh sih. Bring them down. Reloading. Kebelan, Cok. Enemy spotted A. Kebelan, Cok.
Dua lagi. Aduh, tong masih tungguan. No charges. Limit lagi mid, satu lagi mid. Awas, udah timid. One enemy remaining. Asal tahu. Dari mana? Dia. Tadi bareng aku. Terakhir. Di Sekarang B. udah- Last player standing. B. No peeking. Kampret. Adik awak maduk kat akhir belakang awak jet mereka. Buy the best guns you can. Cuek saya jet mereka di belakang awak. Dab drop. Lagi simple. Apa? Kau dapat phantom apa? Apa? Phantom dah, mak phantom. Ini. Weapon here. Oh, dek, datang di atas ni boleh tak ada. Balik. Here. Multiple enemies B. Anjing, tiba-tiba kena ding. Spike drop. Sabar ya, gua ada ulti ya. Ntar. My ult is ready. I have the spike. Mau dipaksain gak nih? Reloading. Gua kalau kena spam mati nih. Ntar. Minggir. Ulti ya. Take them. Mark 2. Bring them down. Kosong ni guys. Kena ya? I'll find you. Balik dit. Baca dah balik kau. Darah 10 ah. Dah awak Last 10 player ah. standing. belakang Spike down B. Switching sides. Map defender. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win again. Gas mana? Gas. Dab a drop. Ghost of you. Gun here. ke bawah maju. No charges. No charges. Di sini nih. Oh? Like Play mid ya. Play mid. Got it draw. There. Got it draw. Wih. Kepumba. Ya kasih. Where are you? Ada satu. Dua. Masuk. Bring them down. One down. Kok Alex sih? Joy 2 hit. Get back. Reloading. Reloading. Smoke siapa? Langsung. Dua ada smoke. Balik dia. One enemy remaining. Itu lagi di kanan. Where are you? Di sini. I knew you. First one. Blinding threat. Ability, dedication, time. That's all we need. Kan, itu kan. Reloading. Dan tinggal ni Fatlan. Fatlan. Awak ni tinggal awak tekan ni. Ayo angkat tu. Itu balik. Kan fitnah siapa tarik? Mana cuk? Ada dia. Ada dia, limitnya. Itu artnya lepas ya, ntar guys. I'll find Ada you. dia. Dia. Bring them down. We'll catch them. Bring them down. We found them. Ke B-nya ada satu ya. One enemy remaining.
Spike down mid. There you are. Oh, Daud lo anjir. Ngomong. Dari mana musik oh? Right here. Right here. Right here. Nggak mau ke apa? Dua sniper seperti biasa. Their fears betrayed them. Main yang bisa dibeli. Where are you? Kenapa ada pocket ada ya? Ada di B satu. Gila. Terdianggap ada. Sabar. Nggak, itu dek tinggi nama bang. Ada. Kok jauh apa ya kontrol mid ah. Spike down B. Jet di link, jet di hall. Ada yang di hall ya. Bring them down. Spike planted. Weapon here. Last player standing. Kalau bisa heal. Pantik lah mulai. I'll find you. Di heal close lah. Kaja lah. Bagi smoke ah. Ya, kiri kita. Ke kiri kaja. Tapi We got this. Betul. Savage up. Apa lah? Press itu River kan press? apa? River. Mau press? Need a drop. Mid oh. Now we wait. Where are you? Banyak. Bring them down. Here. Their blind take hold. Artnya nggak ada bro. Reloading. Maju. Tembak dalam basi itu. Flash. Nggak ada smoke ya? 20. Go away. Blocking sight. Dojo yang kanan tadi ya. Thorns activated. Masuk. Ayo side. Blinding. No. Spike planted. That's a kill. One enemy remaining. Side. Dalam. Panther itu. Last player standing. Nasi. Pak, boleh juga. Kalam lah. Clutch. Saya tipis. Karena orang banyak Whatever tadi teh. happens, Sakin, don't panic. Scrambling is Sorry. bad for your aim. Fikir tu dia santak ni salok lah. Baik lah. Balik. Tuh, serip. Dab a drop. Salbe. Dua B. Hanya lepas ya. Get out of my way. Kau udah masuk, gua scan trap. Press si Ana. You should run. Prepare for hellfire. Enemy spotted. B. I'll find you. Bring them Flash down. trap destroyed. Spike planted. Enemy spotted B. Di itu ada yang masih ada ya.
We'll catch them. Gunman ya. Ada satu gitu. Baik. Bring them down. Satu tuh. Last player standing. 108. Saya 108. Oh, 108 ya? Gak bisa heal. Bisa heal. My ult is Ya. ready. Gak salah gitu tuh. Betul. Kanan. I need a weapon. Ada. Apa kayak kau? Ada opsi menuka. Oh, om pentom tuh bang. Om kanan. Recon. Ikon dah. Apanya? Full control. Oh, enggak I di need a aja. weapon. Where are you? Placing wall trap. Launching thorns. Di A ya. 3 minimal. Rip and tear. Wih, pantai. Bisa balik saya darah. Aku serang melempet. Masuk. Mare, take them! I follow your trail. Mark one. Catch them. Bring them down. Enemy spotted. How about these? Dua-dua di atas tim nih. Balik anjir. One enemy remaining. You had your fun. Gebukin. One enemy remaining. Flawless. Ini flashnya Gun here. apa? Flash. Oh flash. Iya. Kena terus ya. Kawan hal Pak Ale. Ini pas yo untuk hal-hal yang Balnya di sini balnya. Biar dia nggak dapetin. Here. Ya tapi ada ini sih. Now we win. Dogi. style. Semua. I'll find you. Ada dia. Weh, Killjoy. geser. Killjoy di A. Aduh. Masih Killjoy, masih bunyi Killjoy. Ada itu ini nggak ada Mid. Trigger jadi bukan. deh. Aceh. Bring them down. Men ada kan? Itu tuh dua-duanya. S. Where are you? One enemy remaining. Like I never left. Reloading. Ada di Aceh. Kalau nggak pilihan. Cepat gak ya? Oh, hidup. Jadi Aceh. Jadi mana ya? Kayak diizinin. Padahal udah aku sekaratin tuh 3 badan. Iya. Gak ada Nggak apa-apa. Nggak apa. Nggak ada emang. Zan, trapnya tak situ juga kan? Dia. Oh enggak. Dia bisa Zan level. Sampai. Launching thorns. Kakak, sedekah. Tadi di gua nih. Oh, lagi kan. Guys, 117. Masuk. Lo dia. Anjir. Badan Gua trade, Mas. Guys, Where are 117. you? B. Bisa ada tadi Art. Sky. Romney. Last player standing. Bring them down. Spike planted. Bring them down. Munitions expended. Glove 94. I'll
find you. Dua-dua itu. Udah maksudnya hit atau indah. One enemy remaining. Belakang dong. Dia mana dia? Tuh senala dia. Mana dia? Lan lagi lan. Brand mana? Oke sih. Mau warna kayak apa? Ini sih. Yes. Bandit mau request ke Bandit? Anyone feeling generous? Anyone feeling generous? Lah bang. Thank you. Where are you? Nice man. Itu teori ancaman namanya. Terus mau lawan cuma tawan sih. Ada bang? Mid 1 Killjoy dong. Di B-main masih ada satu orang. Klik ke A kayaknya. Aduh kayak. The hunt begins. Dia ke A nih. Sama-sama. Lupa proses dari kulitnya. Lewat yang gitu. I shot somebody. Di art. Flashing. Kanai. Thorns activated. One enemy remaining. Orang main kayak. Spike down A. Enggak tadi di Main ada wall. Maksudnya dari main. 30 seconds left. Bisa dari main. Oh nggak jadi mid. Ah, itu. Sandek gacor bro. Mengerikan bro. Sandek gacor bro. gimana ya? Konsisten sih. Panel bang. Does anyone have funds? Kalian sih aku lupa. Where are you? Here. Alingnya kosong. There. Spike planted. Dia ngambil senjata gua. Ya. I'll find you. Bring that. Mark two. Catch them. There. Drop in a smoke. One enemy remaining. Kembali mah. Ini smoke possession. Match point. This is it. Their courage Lagi. falters. Ih. My ult's not Lan. ready. Lan. Bibili kan? Salat. Isa kayaknya. Anjing jam 7 cok, babi. I'll find you. Bring them down. Balik. Tolong dong. Back like I never left. You should run. Ah. Still waiting. Planting ya. Sabar bang. Spike planted. Satu masih ada di main. Kayaknya.
Where are You had your fun. My turn. Antek lah, satu di Last lihat. player standing. Siap bang. Hampir seras. Gari apa? Kalian kan? Aye, where to? Need a drop. Thanks. Recon aja nih. Ini lawan dia kok. Abelin apa cek? Phantom. Nah itu. Enggak itunya. Enggak Valorant. Tak Phantom no. Iya. Tak kejar dia bang. Tak kejar dia bang. Sorry. PP ya. Kalau ngambil. B. Awas midnya. Midnya lapis deh tadi tuh. Rame nggak B-nya? Nggak tahu Pres, bentar. Belum ada step. Main dari mid ya. Where are you? B-mainnya kosong. I've got your trail. Spike down A. Spike spotted A. Empatnya di situ ya. Bring them down. The wall ya. Narik dia. Ada nih. 2. 1 kayaknya tadi ada step tadi ini. Di B-Ram. 9. Take hold. B. Where are you? Bring them down. Tuh, press dulu. Nah, yang. Ah, mangga dan mampik tuh. 30 seconds left. 35 jetnya. Sedikit. Last trap destroyed. Spike planted. Last player standing. Sorry guys. Switching sides. 32 bro. Overtime. Kau dia nak pakai apa tadi? Kalah. Hilang feeling tadi nya. Ayo nge-kill juga Cien. Kali lah. Kontak klarifikasi langsung. Ya uliah gitu. Now we wait. Mana? Kita kemana? Tabrak rembe 5. Tabrak 5 nak. Baik kan. Jawab dia kagak nasa. Bawa lah, dia mau saya. Tabrak 5 aja. Does anyone have funds? All right, muckers. Off we go. I'll find My you. blind is dead. Hancurin guys. Dropping smokes. Yeah, catch. Bring them down. Further line. Block sight. Take hold. Bring them down. Fan. Goodbye. Art ah. There. Lagi art. One lagi enemy art. remaining. Nice. Spike down A. Last player Allahu standing. Akbar, la ilaha illallah. Full heal ya. Nice. Tap. Itu dia tuh. Nih, Switching sides. Match Lagi. point. Kata berapanya dah. Ada ini color dia. Apa? Color. Kalau nggak recon. Now we wait. Recon 2 kali. Iya. Rip and tear. Ada dek, mid ada dek. Artnya satu. I'll find you. Kok gitu? Bring them down. Artnya satu. Mereka main mid kayak Pres. Apa Limit dia dan sana pak.
Ada B Orb di B yo. Watching here. Oh, 2 gitu. 2 mid. Yata Satu shot. lagi. Bring them down. Kiri patah. One enemy remaining. No charges. Orang mana nih? B. Orang benar. There. Defenders win. Bang, 3-3. Musuh warna. Perlu duelis kayaknya kalau perfect. Mengerikan. 12. Sabu ya oleh si 3-3. Kamen di bawah, Bro. Iya. Gas lah nih. Mengerikan. Tambah aja pakai delis. Ayo. Enggak, Mas. Jangan, Mas, jangan. Ntar Didit. Lah. Bawa urang wah. Ini lemak ya. Match found. Ini Rena nih, bagus nih, split nih. Enggak, Smade. Temenin ayo, mau gak? Apa, Mas? Kayak apa ya? Pakai apa? Cari line up. Valorant Indonesia ya, Nos? Enggak, line up Valorant. Warnanya putih merah. Kayak nasi goreng mantap. Yang merah. Lapar, Bro. Enggak dulu dong. Kenyang Pak enak ya. Itu putih merah tuh ya, Nos. Apa, Pres? WA Verlan. Oh, smoke. 2 smoke. 14 days ago. Reja. Men. Ammon. Logonya tuh Kang. Wih, apa ini? Ada bridge. Oh, pakai bridge Kak. Ayo pakai bridge. Gambar api merah, Pak. Bentar guys, agak lama-lamain guys. Kristal run-nya guys. Beli rokok dulu guys. Oke. Oh, beli nasi goreng lah. 5. Saya lihat kok lapar awak recording ni awak balik. Oh iyo. Alah masalah. Belum. Nasi goreng. Ya. Ya nasi dah. Telur dua. Telur dua. Enggak, telur suruh masak. Telur dah kecil suruh masak. Ya. Salah. Pak Yul Adit. Nasi goreng sedikit. Beko kening sedikit. Pergi belajar line up masih. Mana nih? Ya. Piklah. Di A siapa tuh? 3. Rame. Smoke-nya nggak ada. Spike planted. Beraja. Last player standing. Satchel out. Weh. Ada Yoru kah? Kok dia selek kok mulai 20. That Cypher wants to watch us? Let him. We don't hide. 4,3. Ikut di 60 Hz patut lah tanggang. Dia pagi kok pada tulen. Enggak ada. Seperti PMPS ni kan?
Ini defender lah. Mana ya? Ketiga Mas yang kena dash. Desert. Apa? Bah. Yang seperti ini dia. Ada satu. Dua. Grenade! Bomb buddy out. Satchel out. Out of charges. Bisa lah ada trip di atas tu. Kok bisa ada tripnya di atas tu? Spike planted. Last player standing. Nice try. 50. Wall bang parah ya guys ya. The dimensional fabric here is thin. Kalau I'll take it. Awak. Nih, nih Mas. jangan. Dia tuh. Enggak ya? Enggak. Jadi pas dia masuk bukan dari sini. Nah, kan enak. Di set satu. Di set jago banget jetnya. Tagway destroyed. Spike planted. Last player standing. Wih, iya kan? Apa jauh? Raze, don't wreck this place all on your own. Save some demo for me. Kena stun. Iya stun 2, kan mati yang satu. Set apa jetnya ini. Udah di set dia jet dash dia. Out of charges. Belum nge-kill nih. Oh sama. Patokan Wandir. Iya. Lupa ganti pistol, ganti pisau. Di A. 2A. Jetnya masuk ya. Spike planted. Gilo na lawan ko mah. Model mah. There. Dia tabrak. Satchel out. Last player standing. 100 aja tuh. Ini mah hilang. Nice. Kau ada lihat? Oh enggak lah. Itu mato main dia. Ada smoke kali. Well done. Go get it. Grenade. Bisa ke heaven ya? Enemy down. Kita bisa retake, kita bisa retake. Bisa di
Tinggal kena plan anjing. Tadi. Spike planted. Poison's off. Last player standing. Apa? Sisir. Bisa di mana? Move in, Piye ini? Siapa? Suren. Suren bro. Come. You can do this. Satu separuh masak bu. Ceplok. Satu setengah matang. Setengah matang. Aku ceplok. Ini tadi 2. Ya. Papernya sih kayak. Kasih bu. Kasih bu. Nggak terbadi deh. Come to it. Reload. Mana press? Boleh satu step masih. Di A. Masih satu step. 2. Satchel out. Got you. Found you. Dua orang. 7 setnya. Ready. Spike down A. Last player standing. Screen down. Low jet. Spike planted. Try, nice. Map attacker. They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Hei, masih 06 cowok anjing. Ada lebih parah lagi wak kau apa? Dia lagi. Oh tadi baik. Half atau bago? Oh half mah. Udah kau nak cari kill itu pakai OP. Ntar jangan. Face your fear. I'll handle this. Ada ulti. Astagfirullah, kaget. Spike planted. My turn. 94. Last player standing. 54. Cage trigger. Nice try. They're nothing but flies. Game pante. Bye. Kita Sini Dit. gimana? Tunggu sini Dit. Kejas ya. Iya. Kan tuh. Jangan ulti lah. Ananya. Oh yaudah. Ada kan. Ntar aku bilang kalau ngerem langsung stun ya. Jangan di stun dulu. Buang. Dapat. Udah keren 1. Jetnya low. Nice. Satu set. Satchel out. Nice. Dua set. Grenade. Bomb buddy out. Spike planted. One enemy remaining. Kiri. Nice. Asis Comeback. Mantap. Asis pun tak dapat Kok ngentot. nggak dapet tapi? Kira dapet tadi. Di sini sekarang, di sini.
Stunnya nunggu ini. Nunggu ada yo. Ada suara. Can I get a drop? No. Ada. Sini dit. Nungguin pakai judge nih. Iya. Stunnya ready dari situ. Dari sini. Dari situ bisa. Enemy spotted, B. Sini aja. Decoy. Stun, gua bilang stun ya. Gas. Limitnya ada nih. 2, 3. Kena ya? Kena. Limit 2 tadi. Ada lagi. Jadi Jadi miss atau. Turunan lah, Lis. Pep. Penting. Spike planted. Dari main 1. Side 1. Bisa event hati-hati. Satchel out. Last player standing. 80. Inside. Nice. Bisa 10 menit ah. Iya lah. Tuh, Tambah dong. Out of charges. Iya. Can I get a drop? Tuh, kau yang mau main dah gua. Lah kena telepon nah. Ya. Badek. Pulang nggak? Gitu bang. Ada Cypher dia. Spike down A. Oh, di event 1. Enemy spotted A. Terus 20. I know exactly where my eyes are down. Last player standing. Spike down A. Nice try. Tambah. Make them beg. Apa ya mencet ah? Ting. Itu di meja. Apa lo? Bel laro. Bel kematian. Antek dua yuk aduh leh. Dua. Grenade! Get it. 25. Lanjut. Low. Ini bisa heal. Last player standing. Nice try. Apa repet lawan kau? Tahu lah. Alah. Last Tadi. round in the half. Ini aku ulti ya. Point saving. Spend it all. Baterai tekan. Jadi kalau Kenapa pres? Enggak, baterai tekan. Ulti.
Menangkap 2 orang sekaligus lumayan. JT ubi updraft masuk. Ada Aduh. trap semper dia. Ada. Get out of my way! Face your fear! Handle this. Here. Low dia. Lalu ulti tu. 2 set. Clearing out. One enemy remaining. Not one left. Pakai yang kuat dari tadi mah. Pakai OP dari tadi. Switching sides. Tar dia bunyi tadi. It's just good crime scene etiquette. Mau ada? Civilian. Bawa sini ya. Pengen Oh, si marah duit. lah ni sekarang main sana kau. Sejam lagi lah. Mah baik tu gitu. Kan nara dia dah lah belajar dia mah. Reloading. Here. Dah bantu Madrid. Grenade! Salah lah apa lu. Reloading. Itu tujuannya. Reloading. Bapak wajib film apa. Camera taken. Enemy spotted. B. Ada lagi di rafter kan. Oh di belakang anda. Last player standing. Flash out. Spike down B. Headshot. Kan alah. Pada di bawah. Sorry. Dah. Tak ada bang. Betul. Tak ada salah. Syah suran wah. Suren kah? Apa dia suren astaga. Yang gua kalah sikit lah. Macam lihat tadi main. Siap tekan F5 baru dikecok F6. Reload. Enemy spotted. Mid. Ini di bawah. Ambil senjata. Flick itu memang agak janas lah padahal mah. Last player standing. Spike down A. Oh, dia dah di kill pun lah. Mulu bang. Thirty seconds left. Press mainin yang gold game atau plat Apa? Oi, Assalamualaikum. Halo, Match point. Rio. Di login aja. Abang mainan lah. Tak niat dah, tanggung jawab lah. Main lah bang. Tak. Itu dipakai ada impress. Ya. Dah.
Bang ada ES bang bersorak. Nak dah terangkan suara bang dah. Abang saya mute ah. Sabar lu, alun terbuka lah. Kami sedang terbantai je leh. Itu. Nak abi tenaga. Main lah bang. Awak adik Padlan Pijan Impress. Pas lima. Yo bang ini lama kalah bang. Kamu pakai balang main lah. Alah, awak lalu gina dulu. Mati aku. Bentar bang. Assalamualaikum. Kau kelas kau mah? Kalau dulu nak login kau mah? Bantai nak dia. Dia lah kalah. Hah? Nambah bang 6 jam leh. Anjir. Minta lah kau main. Main lagi dah sama ini. Fadlan. Ayo main lagi. Oh, ganti akun. Alah, Simpres ganti akun ya. Pakai Raijin bang. Ada. Moting ini dia. Enggak. Ya main lah bang. Kami sedang pas lu 5 apa cara kok. Alah. Deh. Ayolah bang. Yuk, go. Apa? Memang dah ngeri benar. Dah ngeri benar. Pak Koi. Tak sekali lagi. Sekali kat saya. Weh Lanis, sampai jam mana Lanis? Hah? Terus bisa apa yang marah? Nak siap makan olah mah pulang deh. Kan kau jam marah apa? Siap makan main game merokok. Pulang Main game dia. Iya. Masih. Makan pulang lagi. Main sa game tu rokok main sa game 2 game lah 3 game. Pulang lagi. Teluk matuk sakit matuk tangan lah lame. Pinggang sakit. Hari Minggu ini. Besok besok alai. Yo mang. Mana emang dek? Yang kelai tu. Emang lai sih. Oh ada gaya. Awak pakai awak dulu skin itu mah yang di Trix awak mah. Weh pantang. Iya sih. Kau nyerat tadi itu. Siap menyarankan baru aja. Capek lah apa bu ah. Ibu 3.
Kan bisa becek tuh. Anjay. Match found. Heaven lo lihat. Oh, apa lagi kita? Relax. They have no idea how heartless I am. Jam 7 kira sama MotoGP terlewatan lah. Udah. Apa nih kita? Oke. Press. Pandai orang semua. Press. Halo. Apa? Lapar, Cok. Makan lagi. Oh. Dari iya. mana dah? Kita tahu menar. Baus. Minum. Sang brut Anjay, Jet. Apa nih main Jet nih? Yo. Ku support nih. Ayo. Ayo ku support. Kayak gaya kan? Pakai gaya, udah tahu dah. Lan dan rom ya. Gaya enggak. Need a drop. Cuma lagi tidur sih dah. Need a drop. Thanks. Apa tuh? Need a drop. Ah, tuh. Penyebaliannya nah itu dah penyebalian. Udah tepat ya mana? Mana nih? Cobain yang kan. Tiga, bulan nih. 2, 3, mulai. Kena stun neon. Bisa cyber. Siwar ada nggak? One enemy remaining. Backside. Spike down A. Guys, maju. Last player standing. Nice try. Double pick lah, wah kan naik blind tadi. Tambah sih tadi. Kena blind. Wah kan naik blender nih. Betul lah. Aku maju ke kena blind. Ketakan weh tadi kan? Enggak. Wah kan naik blend arena. Out of charges. Ayo garas. I'm done with Cypher secrets. Dan Shadows traveling. Revealing. Mana nih? Low. Satu. demand. Main di long silong di
Oh, baju kaget siya. Enemy remaining. Nice. Salong. Enggak di sini ya. Siling. Last player standing. Serati dua. Cover going Anjing out. apa? Nice, Mil baki. Ringan nongkrong. You couldn't kill us. Now, there. Aku ya. Gaya kah? Kau kasih nih killnya anjir bangke. Oh, apa dah? Mati semua nih orang-orang. Ya, guys. Sini. Yo. Ayo kemana? Ke Malang. Kemana? Tabrak ya garasnya lagi. Jet nanti ngepick lagi. Ya. Blend lagi nih. Cover going out. Tadi 1, 2, 3, boom. Shadows. Smoke ku jelek. Kena stun guys. Long. Maju guys. Babi. Reloading. Here. Dua backside. Satu lagi sini. Oh bisa betul. One enemy remaining. Placing swarm grenade. City. 80. You just swipe those biometrics. Level heads until we're home, yes? Good. Request. Need a drop. Bang impress, request mau impress. Aman. Need a drop. Aman. Ini biar orang-orang yang tahu diri ini kayak request. Thanks. Anjing. Teman-teman kita kemana teman-teman? Mana nih? Sniper. Deploying drone. Cutting their vision. Smoke heaven-nya 1. Turret out. Lari tuh. Kumpulan tuh. Kena tuh. Tuh. Belum kena plan. Inside. One enemy remaining. Mantap banget. Planted. Langsung 4 asisku Jo, anjing. Reloading. Mang ini ya bro. Bisa bro. Need a drop. Tan beneran. Thanks. Mana? Silan. Nah. Lagi. Lagi ayo. Kita nggak ada duit. Tapi bisa jet ya dia. Apa ini? Paki. Langsung flash ya. Sower bisa jadi ada yang Cutting their vision. Oke, benar. Shadows traveling. Lain. Tuh, 2, 3. Cutting their vision. Dia kan 1. Planted. Shot done. Cranial impact. One enemy remaining. Maju. Cover going out. They're losing heart. Kok skin siapa? Skin ba? Ito lang patay. Pakiasti niyo mo po nga. Mag-Q je. Kasar. I'm taking point. Keep them cornered. No. Alarm bot out. Cover going out.
Flashing. Stealing sight. Stealing sight. Headset kosong. Gue kena stun. Oh, fuck. Satu lagi, garage. Ini ada satu nih depan sini. Bunuh. One enemy remaining. Ah, I know exactly where you are. Napapasa-pasa mo yan, Nas? Apa kaya gini bang? ada bunyi tit gitu ya. Antak lah. Lah dar wak di situ kira lu terpasang lah. Udah tahu itu udah waduh. Dah. Hah? Need a drop. Phantom bang itu, bang Padlan mau dong. Can I get this? Thanks. Hindi, itu dah. Ayolah balai. Nggak ada. Atuh, askin dong. Oh, lantai. Cutting their vision. Pasatku protokol tuh. Tunggu. Apa lagi? Take flight. Placing sentry. Enemy spotted A. Naik. Tek lah bang. Dua aja deh. Bomb grenade out. Placing bomb grenade. Bomb grenade out. Entah kan naik tek drone itu dah. Kelihatan ya. Neonit 62. Push dia yang push satu push dekat ada. Cover. Revealing area. Hi! Piss! One enemy remaining. Satu Backshot. Side. I have more tests to run. Not a good shot today. Don't worry. Bang Pijan apa Phantom bang? Ya aku ada nih, Dit. Mau nggak? Apa? Satu teneneng. Ya wak, itu dong. Nggak Phantommu jelek. Thank you. Need a drop. Sampel. Mau bacot neon itu. Shadows travel. Revealing area. Cutting their vision. Ban. Ban satu. Ban satu. Harga Sepuluh tu. Ya bang? Ya. Yang awak tu nak. garas. Yang mana yang dua seluruh? Last player standing. Oke. Kasih bang. Satu lagi. Shadows traveling. Kasih bang. Bang. Nampak dari situ. Kelihatan itu. One enemy remaining. My ultimate is ready. Padistik. Satu. Kill aja. Everyone likes German efficiency. Laughing as you use all my. Nggak dua kan ya? Tengah dua. Dedek. Hah? Need a drop. Main sampai jam berapa ini? Habis ini segame lagi lah. Udah capek. Ya. Libur lah. Sampai pagi lah. Bacot, cok. Cover going out. Get out of my way. Terus mau kanan, sebelah kiri, 1, 2, 3, blind. Maju. Stealing sight. Cok anjing. Cutting their vision. One enemy remaining. Spike down B. Nice. You were pitiful. Aku mikir sini loh. Aku juga di situ. Begini. Saya tadi di
Makan lu. Mana? Kami menang lu. Ada wallbang. Mantap lah pokoknya. Balita ampun. Halo. Kadang bisa maju tadi itu. Feeling sight. Sniper. C. Aduh, buta. Mengerikan. 40. Pembelian belakangnya. Berani. One enemy remaining. I know exactly where to drop the spike. I have the light. Anjay. Dari C deh. My cutting their vision. Respon. Everyone note down your observations. Ketik kill ni ana. Ketik kill ni ana. Ketik kill ni ana. 5-10 ah. Mana nah. Hah? 5-10 ah. Reloading. Feeling sight. Blocking sight. Feeling sight. Deploying drone. Kiri dia ada. They will cover. Goblin, tolong. Di atas ada rame 2. One enemy remaining. Heaven. Yikes. Last round in the half. Last round to use our creds and abilities. Don't waste your firepower. Wih, terima kasih Bu. Makasih, Bu. Smoke. Mana di mana? Ada. Jadi garage. Nanti. Spike down. C. Our spikes down. Ada yang Tunggu belakang. One enemy remaining. ada orang set. Shotgun. Last player standing. Cutting their vision. Nice. Gak ada yang apa? Gak ada yang. Switching Gak tahu mas. sides. Di belakang temen lagi makan guys. Aing. Maju nah nih, maju. Enggak nge-push. Turned out. Dia. Smoke buat set masuk ke dalam set. Yang masuk.
5 sepa. Spike down A. Last player standing. Nice try. Aduh, JT 90 padahal. The weapon is only a tool. You can't just shoot. You have to think. Oh ya. Syarif mana? Need a drop. There. Kok cek duduk. Cover going out. Oke. Rame. Shadows traveling. Blinding. Spike planted. Dulu parah tuh Jetnya tuh kayaknya. Last player standing. Low banget. Enak tuh. This is gonna be fun. Kan Mas. There. Makan semua. Here. Oke. Dia nih. Reloading. One enemy remaining. Siwar. Spike down A. Long maksudnya. Ada 11. Gonna hear. Shadows traveling. Who are we to decide? Persandaran antara Killjoy dengan Neon. Request. Need a drop. Thanks. Placing alarm bot. Wih, rame anjir. Buset, 4 orang. Ini mana dek? Cutting their vision. Eyes down. Ada di belakangnya. Spike planted. Turret out. Atas. Ya. Sabar. Plan dong. Feeling sight. One enemy remaining. Sampel. Defuse bang. Thanks. Ayo, Greg. Match point. I know how this will end. Mau nambah aja. We survive.
80. Watch them run. Spike planted. Si ini ya, bitch. Terusan low. One enemy remaining. I am the hunter. The spike is diffused. Defenders win. Out of my way. Dari RM loh, Mas. Lupa sih tuh. Pastinya gitu apa? Apa kebanyakan ya nasi apa mie semua? Nih. Beli nasi goreng ya. Nasi goreng. Iya, kebanyakan kalau di nasi goreng. Kenapa nasi goreng? Kenapa enggak nasi ayam? Enggak ada ayam. Ribet nungguinnya lama. Rame banget kok orang demi Allah. Nah ini sih ya. Kemarin udah beli Match found. ikan katsu. Kurang gitu porsinya. Kalau nasi goreng emang banyak. Tulis dulu. Balas game aja. Last game mana? Last game kan? Last game. Enggak last game, awal marah-marah ya. Oh, last game. Jangan marah gitu. Dua leh. Dia mau main 6 orang. Lah. Iyalah 2 leh. Jan. Fat. Enggak. Duelis saya duelis. Pet. Duelis. Ih, Allah banget demi Allah. Pada tadi nih surah Fat di Ascent. Wih. Wisata masa lalu. Enggak lihatnya. Ah, buset. Okay, Mia Familia. Leave the Ya fireworks to me. familia. Should be plenty loud for you to have some fun. Weh, pengen ngerokok lagi. Anjing. Ayo tabrak guys, mau nggak guys? Ayo, guys. Tabrak, oi. Reina. Alah. Ya. Ah. Makan aja.
Oh, langsung smoke sini. Sini buat. Maju terus sih. Dengar sih. Kelima. Yoru. Spike planted. Bomb buddy out. Precision kill. There. Kanan. Yorunya 55. Last player standing. Nanti anjing di spam habis-habisan, Cok. Ditekan semua sama dia. Di bawah dan Out of charges. Bang Pijan, serip. Jatuhan Need a saya. drop. Ada nih. BBB. Ada. Banyak, Cok. Spike planted. Paket satu res. Last player standing. Flawless. Kali. Bombar biru. Up sandalannya. chaosnya mana? Boleh tuh. Suka. Allah. Ya, waktu ya, Zan. Shadows traveling. Jadi ambil. Kalau ini ambil. Shadows traveling. Mid. Dia ke mid ke sini. Mid batu. Ambil nyata. Jadi ambil senjata dia. Orang itu. Satchel out. Astagfirullah. Ada lagi. Last player standing. Oh, 90 kan? Momennya. Slow. Bodoh, Atlan bodoh sekali. That Cypher wants to watch us? Let him. We don't hide. Hukuman tuh lawan. Tadi kena tembak. Simple. Need a drop. Udah nih. Ah, Let's attack. Spike planted. hyper doang. Iya. 85 euro. Anjing lah. Last player standing. Nice try. Balik.
Semua. Tunyo. Yo. Who's next? Mana B? B kayaknya. Spike planted. Next. Gone here. Last player standing. 120, Sopa 110 market. Dua-dua sono. Nice 120 anjing. nice try. Tos lu kurang tos aku. We'll give them to you. Gue mati ya, depan majuin A. Apa? Langsung ulti A nih. Oh ya. Belenan sih, Bang Pijan enggak ada di situ dia. Terus smoke sini lah. Kalau ada step gue langsung buka ulti press. Alright. Langsung aja apa? Ada. Nggak ada, Cok. Ada, Cok. Anjing nggak ada yang mati, Cok. Press minggir anjing. I know exactly where you are. Spike down mid. Bangke. Gua kira maju aja. Gue lempar itu doang. Lempar bubut anjing. Last player standing. Spike planted. Sofa 100. Belakang. Nice try. Gak ada yang mati anjing sama ulti. 87. Aduh, asupan vandal nih, perlu asupan vandal nih. Mau vandal apa vandalnya? Yos. Mau lah itu, Bang. Pasang aduh. Ulti lagi Yoru nyanyi. I need this. My time. Udah tabrak ayo. Langsung maju dit. Gak usah lempar bro, gak usah lempar. Who's next? Gas, langsung. Tabrak. Nggak ada yang mau bantu apa nih? Satu set. Yang bisa main. One enemy remaining. Side. Spike down B. Tadi switch. Spike's here. Last player standing. Di kanan dah. Tabrak. Cutting their vision. Bang, kami parang deh, Bang. Manuang ini dari best. Aduh, mati ya. 80 sniper tadi tuh. Cari sniper. Oh, parang. Oh, ada parang. Salah sniper tadi, Jok. Habis. Nowhere to run!
Satchel out. Penting. Spike Cek planted. bimennya. Ada bimen. Jaru. Sabar kumpulan nih. Sabar. Sabar kan. Badan. Kanan awas. Kita pindah HTP. Reload. Ada di jauh terus. Blind. One enemy remaining. Reloading. Reloading. Mantap. Diam sini. Diam sini. Ntar kumpulan. Grenade. Jangan keluar dulu. Deal with my pop. Sabar. Capalah kau babi. Pantai kau. 2, 3 guys. Keluar. Untung ku jagain press. 80 aman 33 sofa. Bomb buddy out. Satchel out. Out of charge. Here comes the my ult ready. One enemy remaining. Spike down A. Cuk, hampir S cuk, bangke. Mana? 100 itu sopanya. Keren badan tuh. Itu kan ulti. What kill? That hit. Sini nih. Ada nih. Miss anjir. Wait. Reloading. Masuk, Bang. Grenade. Satchel out. Shotgun babi. One enemy remaining. Aku juga jadi korban. Korban pan. Kok korban sih? Shotgun pan kita. Mau phantom tuh, Bang? My thanks. Bang, mau phantom tuh, Bang? Thank you. I need this. Wih, 7.000 tuh. Balik nah. Minta dong. Tahu boleh kah? Ya ada Cypher langsung sibuk ya. Baik guys. Ada dia. Di laut. Shadows traveling. Who's next? Suruh masuk. Fire in the hole. Grenade. Shadows traveling. Okay. 120 Cypher. Dirjen 2. 120 Cypher. Spike planted. Last player standing. Satu di tree. Ah, bisa jadi pindah regen. Oh, nice. sorry.
Aca dah. Last round before the switch. Lagi Falan. Spend those creds before we lose them. Minta put it Garit. Can I get a drop? Cari 2 OP lah. Ada. Maria. Cuk, recon cuk. Satchel out. Tolong. Enemy remaining. Spike down B. Spike is B. TP. Set. Oh fake anjing. Shadows traveling. Aduh. Switching sides. Enggak di atas. Dah. Stay alive. Paruh musim lihat ya. Not yours. Apa nih? Does anyone have funds? Merci. Pandal. Yo. Awak tuh. Hah? Tahu dah. Lari ke sini guys. Lainin kaminya. Out of charges. Main jauh ah. Bareng lah. Tara lah. Lari ya. Jadi, right. Agak 1 trik. Grenade. Cutting their vision. 78 TP. Enggak ditembak. Spike down A. Masih ada trapnya. Last player standing. Fitri 1. Nice try. Gerang tos ada. Ada tonton aku kena trap nggak ditembakin trap. Susah tembaknya. Aku mau Nggak nembak. maksudnya ini yang dari sini nih. Lagi Ada tuh. Diam aja dia tuh. Dia lihat. Suaranya putus-putus, Pres. Oh iya. Aman. Lagi ya. Lagi masuk sini. Cover going out. Ready. Ntar, Cuk. Stealing sight. Masuk sini ya. Nice one. 86 dari mid masuk dari B. Enemies mid. Last player standing. 105 Yoru. Flawless. Anjing. Berarti ada pintu anjing. Gear up. Stay safe. We're going back in. Buka lah headsetnya. Biar still ringing. Mana nih kita nih? Can I get a drop? BBB. Here. Stealing sight. Guys. Going out. Juga sudah kumpul guys. Shadows traveling. Cutting their vision. Reload. Get it. Still in sight. Di backside satu. Spike down B. Saya satu ya. Pantai trapnya. Gimana? Kiri patah. Switch. Last player standing. One enemy Tadi set remaining. tadi, backside tadi ya. Gue dibunuh di sini. My bad. Nice try.
It seems these strangers want me dead. Yeah, they're not supposed to. Gue ke B sih. Soalnya kalau dia pasti ke A, sniper. Apa ya? Saya ngeselin ya. Udah pindah dia ya? Ya. Let's flush them out. Enggak. Dia kan tadi di A, terus barusan di B. Ada market. Goblok anjing. Mid. 3 market. That works. Belakang Omen. My ultimate is ready. Mantap. One enemy remaining. Last player standing. Jalan 1. Membaku Membaku. Pantal lah tuh. Tahu lah. Mantap kan ketukan neon. Match point. Sumpah nih. Padahal Reloading. Does anyone have funds? No. Mana ini kita? mid aja, mid. Ayo mid. Smoke mana? Okabi. Smoke. Shadows traveling. Delapan. Kabi ada satu. One enemy remaining. Orang A, orang B nih. Oh dia ini nih. Mana spek. Follow. Spek. Drop the spike. I have retrieved the spike. Market. Fill out. I have planted the spike. Apa ini? Tuh ada tuh. Kalah sama bot frag. Bot frag tuh pindah ngawak mati gue. Iya kan? Kok itu bang? Kok gitu bang? Cabai lah. Begara. Kamu dia begara di dunia kali doh. Beli dah dit. Beli request. Can I get a drop? Can I get a drop? Spek ini dia nih. Ayo, sing. Fair, mulut. Awas, Fred. Sniper ya? Omennya mana? Peng mulu aja. Kabi. Kita kemana ke AB? Bila. Ya kami. Ke Bepres, ke Brepres. One enemy remaining. Ini. Naik ke
Anjay. Doing well. Keep trying. We must keep up appearances. Need a drop. No, thank you. Pulang Aditya. Yes. Komen cewek wah. Pulang Aditya. Apa? Smoke mid. Ya, ini terakhir. Siapa apinya ya? Tar dulu. Tunggu, ada OP. Oh. Astaga. Terus smoke midnya ini ya. Shadows traveling. Siapa yang OP? Oke guys, siapa yang OP guys? Ada yang maju pres. Asli anjing. Gun here. Tret. Nice. Bomb buddy out. Blind Jen-nya. 1, 2, 3. Satchel out. Satchel out. One enemy remaining. Spike down A. Spike planted. Jangan di-push mas sayang. Saya low nih. Menyuruh lah bang. Last player standing. 80 nyuruh lah bang. Nyuruh lah bang coba. Ada recon dia. Dari pakai. Membuat wak pedang. Aku ya dia. Moneko dua-dua. Pinjam pandal. Mana? Wes. Elok lah. Smoke mana nih? Kita Kandi. Bottom. Bomb buddy out. Still in sight. Grenade. Still in sight. Satchel out. Out of charges. Spike down A. 80. Sofa 80 heaven. Nice. Nice, so far. Master. Heaven. Oh, Yoru 50. One enemy remaining. Yoru 50 ya. Satu. Tam. Siapa yang OP kan? Apa sih anjing? Kocak. Wes. Anyone have any splints? I mean, can I get a drop? Thanks. So simple. Bismillahirrahmanirrahim. They are so dead. Reloading. Grenade. Satchel out. Satchel out. Guys dari market di sini. Anjing depan. Di asma. Kabur, lari. Aja mainnya bisa gitu aja. There. Pancing bang. Tembak-tembakan bang. Ada. Chamber. Oke, ayo. Coba lo kok pancing. Iyalah One tuh. enemy remaining. Iyalah tuh coba.
Wah sudah mancing asalnya. Tidak sudah mencogok dah. Mencogok lah dia. I'm lurking. Yes. Mana mid? Cover going out. Maju Yoruni maju. Nice. Difatkan. I know exactly where you are. Tiga orang setor. Nowhere to run. Itu dekat. Last player standing. Out of charges. Spike down. Kanan nih, kanan. Satu dia. One enemy remaining. Orang bisa ngepick. Grenade! Ada. Ada dekat. Kanan. I have the spike. Ambil aja. Gue nggak sih. Iya. Oh, dan lari B aja. Buka ulti masuk. Lo dia. Tadadeng deng tadadeng deng tadadeng deng tadadeng. Bante. Defenders win. Thank you semua. Kaji dan anjing. Ding nih. Duluan guys. Ya, thank you ya. Thank you. Ke PUBG itu. Aneh. 24 sendiri, kok bisa kita? Ya. Pantai, menabuk jantung dan. Kok ada gaji lu tuh ya? Alay. Asik. Ya, lama nangis balik.